Tak sangka lah Cik Ya dapat tengok Datuk Seri Tengku Zafrul, Menteri Kewangan Malaysia berucap tadi. Macam-macam yang Datuk Seri kongsi pasal pentingnya literasi keuangan dalam fasa pemulihan pandemik COVID-19 ni. Pasal voucher perlindungan tenang. Semuanya untuk manfaat kita semua. Selamat datang Cik Ya ucapkan kepada semua ke Bulan Literasi Kewangan 2021, Anjuran Financial Education Network atau FAN. Sebelum itu, daftar diri anda terlebih dahulu dengan menekan butang daftar dan anda berpeluang untuk join pertandingan cabutan bertuah. Tahu? Jom ikut Cik Ya kita masuk ke dalam. Cik dengar kata ada macam-macam. Apalah agaknya yang macam-macam tu? Jom. Wah, seronoknya. Walaupun secara online aja, tapi Cik Ya dapat rasa meriah dia tu. Cik Ya yakin mesti ada yang tertanya apa sebenarnya Bulan Literasi Kewangan. Bulan Literasi Kewangan 2021 atau FLN 2021 dianjurkan oleh Jaringan Pendidikan Keuangan atau Financial Education Network FAN. Ia bertujuan untuk memberi panduan dan pendidikan keuangan bagi menguruskan keuangan dalam waktu susah macam sekarang ini. Ada macam-macam program dianjurkan secara online. Antaranya pertandingan, webinar, pameran, klinik hemat nasihat keuangan, klinik perancangan keuangan, ada sudut kanak-kanak. Jom ikut Cik Ya, kita ke tempat lain pula. Sekarang ini Cik Ya dekat sudut klinik hemat nasihat keuangan. Dekat sini ada 22 institusi perbankan di bawah satu platform maya. Program ini memberi peluang kepada anda untuk berhubung secara langsung dengan institusi perbankan bagi mendapatkan hemat nasihat atau perundingan berkaitan produk. Elok sangatlah kepada anda kat luar sana tu yang memerlukan bantuan atau khidmat nasihat berkaitan pinjaman atau pembiayaan. Dekat sini pula sudut pameran, satu saluran untuk anda dapatkan pelbagai nasihat dan panduan pendidikan keuangan. Ada program peningkatan kemahiran dan latihan semula, upskilling, reskilling, macam tu lah. Dan peluang untuk menjana pendapatan di bawah satu platform. Menarik kan?
Ada pameran secara maya dari kementerian, dari agensi, persatuan, syarikat dagang, macam-macam lagi lah. Sesuai sangat untuk yang mana-mana baru habis belajar kat universiti tu. Yang mana baru habis sekolah, usahawan untuk mengetahui cara macam mana nak nguruskan kewangan. Janganlah dapat gaji terus habiskan. Sebelum Cik Yah terlupa, jangan lupa layari laman mycoverage.my untuk dapatkan maklumat berkenaan voucher perlindungan tenang. Alah, yang tadi YB Menteri Keuangan kita sebut tu lah. Ini pula sudut webinar. Webinar pendidikan berkenaan pengurusan keuangan peribadi untuk golongan muda, ibu bapa, keluarga, orang dewasa, peniaga mikro kecil dan sederhana dan pekerja gig. Sekiranya anda mengikuti webinar ini dari awal hinggalah ke akhir, anda akan mengumpul mata ganjaran yang tinggi dan melayakkan anda untuk menyertai pertandingan cabutan bertuah. Cik Yah dengar ada hadiah dia menarik. Ada voucher Lazada, ada voucher Shopee, ada voucher Grab. Sukalah tu. Siapa yang suka shopping online tu? Yang penting anda kena daftar diri terlebih dahulu ya. Program-program yang dianjurkan bukan untuk orang dewasa aja, untuk kanak-kanak pun ada. Dekat sudut ini ada macam-macam aktiviti online menanti anak-anak dekat luar sana. Ada pertandingan, ada game, ada juga pameran Datuk Lat secara online. Inilah tempat paling Cik Yah suka, tempat bergambar. Dekat sini anda boleh bergambar untuk kenang-kenangan. Dah bergambar nanti bolehlah ngepost ke Instagram, Facebook kan? Seronok kan? Macam-macam program berbentuk pendidikan keuangan ada. Semua secara maya. Dari rumah aja anda dah boleh mengetahui cara untuk menguruskan keuangan dan mendapat khidmat nasihat dari institusi perbankan pilihan anda. Yang ada adik ataupun anak kecil pun boleh join dekat Kids Corner. Menarik kan? Jadi, jom sertai FLM 2021. Ajak sekali kawan-kawan, saudara mara semua tahu. Bagi tahu diorang ada cabutan bertuah. Di kesempatan ini juga Cik Yah nak mengajak pelajar-pelajar institusi pengajian tinggi untuk menyertai pertandingan video pendek My Duit Story. Maklumat lanjut layari aja finetwork.my. Okeylah, Cik Yah nak balik dulu ya. Cik Yah nak mengajak semua orang kampung Kajah Temenung join program FLM ni. Ingat, jaga diri, patuhi SOP.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pada para peserta yang sedang menonton kami live di program Forum Celik Kewangan pada hari ini yang akan bersiaran selama 1 jam. Saya, Dr. Azri Tamjiz, selaku moderator anda daripada AKPK, ingin mengucapkan selamat datang kepada semua yang sedang menonton siri forum ini yang dianjurkan oleh Jaringan Pendidikan Kewangan atau FEN sempena Bulan Celik Kewangan 2021. Alhamdulillah, terlebih dahulu marilah kita merafakkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmat dan keizinannya juga dapatlah kita bersama dalam program FEN ini. So hari ini kita ada topik yang sangat menarik iaitu mikro PKS dan celik kewangan. Forum celik kewangan ini dianjurkan bertujuan untuk menyokong kepentingan literasi kewangan dan ketersediaan platform nasihat untuk menyokong rakyat Malaysia ke arah pemulihan kewangan. Seperti yang kita tahu, cabaran pandemik yang kita lalui juga memberi kesedaran serta peringatan utama bahawa celik kewangan dan kesihatan adalah penting untuk kesejahteraan keseluruhan. So dengan itu, kita harapkan usahawan keluar dari kemelut pandemik ini dengan jayanya. Memang kita nampak banyak sangat masalah during pandemik ni, tapi dengan adanya program-program seperti ini, kita harapkan usahawan-usahawan dan peniaga-peniaga mikro dapat mendapat ilmu untuk keluar daripada pandemik ini. So bab kata pepatah, jika tidak dipecahkan ruyung, mana nak dapat sagunya. So jadi usahawan perlulah berusaha untuk mendapatkan kejayaan dan janganlah mengharapkan rezeki datang bergolek atau durian jatuh ke riba tanpa sebarang usaha. So jadi berusahalah mencari ilmu dan selok-belok perniagaan melalui celik kewangan yang mampan. Jadi kita harapkan penonton di luar sana dapat memanfaatkan ilmu yang bakal dikongsi oleh panel-panel kami yang mempunyai pengalaman yang luas untuk berbicara tentang celik kewangan ini. So oleh itu, tanpa membuang masa lagi, saya ingin memperkenalkan selaku panel kita pada hari ini yang mempunyai latar belakang yang berbeza dan mempunyai pengalaman yang berkaitan dalam pengurusan dan literasi kewangan. Selamat datang saya ucapkan dulu pada Encik Faisal, Muhammad Azian dan Puan Haida. Encik Muhammad Faisal bin Abdul Malik, beliau adalah seorang ketua pegawai eksekutif FMC Group ataupun Faisal Malik & Co. Berpengalaman dalam bidang nasihat kewangan, korporat, pembelajaran dan pembangunan, perundingan strategik mulai dari eksekutif korporat hingga ke perusahaan. Antara bidang kepakaran beliau ialah mentor perniagaan untuk PKS. So siapa-siapa yang PKS datang hari ini, beliau adalah salah seorang mentor untuk perniagaan. So dia adalah penasihat kewangan dan pengurusan kewangan, perekonomian kewangan serta kewangan peribadi. So dia pun deal with a lot of macam accounts dan sebagainya. Panel kita yang kedua ialah Encik Muhammad Azian bin Abu Samah daripada Bank Simpanan Nasional ataupun BSN. Siapa tak kenal BSN, especially untuk simpanan premium. Tapi beliau adalah naib presiden Jabatan Perbankan Peruncitan Perniagaan Mikro. So dia telah memulakan kerjaya dalam bidang industri perbankan daripada tahun 1995 dan mempunyai pengalaman lebih daripada 25 tahun dalam industri perbankan. I think ni adalah salah seorang ahli yang tahu, yang selalu berjumpa dengan perniagaan mikro, especially yang akan minta loan. Encik Azian adalah orangnya. Yang ketiga, kita ada Puan Haida, pengasas muda daripada produk makanan Si Brukis. So Si Brukis ni apa dia? Ia mengeluarkan brownies cookies yang sedap. So bolehlah order selepas ni kalau nak. Muda lagi, beliau baru berumur 28 tahun dan seorang pengacara profesional. Tanpa membuang masa, saya ingin mulakan perbincangan kita ini dengan Encik Faisal lah, kan? So Encik Faisal sebagai konsultan yang sudah lama berkecimpung dalam bidang kewangan dan membantu ramai usahawan PKS. So mengikut kefahaman anda, apakah celik kewangan dan adakah celik kewangan relevan dan penting untuk kelestarian sesebuah perniagaan? Silakan Encik Faisal. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat pagi, salam sejahtera kepada Tuan Moderator yang dikasihi Dr. Azri.
rakan-rakan panelis dan juga hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Salam pembukaan kembali ekonomi, dan saya berharap PKS kembali bernafas dan kerancakan akan bermula insya-Allah. Okey, terima kasih di atas soalan yang sangat relevan tentang celik kewangan ni. Banyak takrifan sebenarnya Dr. Azri tentang celik kewangan, apa tu celik kewangan, apa tu cakna kewangan. Tapi dengan dalam konteks yang mudahnya, kalau konteks peribadi, ianya bermula daripada contoh, daripada poin kita dilahirkan, dewasa, kita belajar, kita bekerja hingga kita akhir hayat kita. Dalam konteks ini memerlukan perancangan. Begitu juga kalau dalam konteks perniagaan, dalam konteks kita masih lagi contoh bayi di peringkat startup permulaan, di peringkat pertengahan growth, dan di peringkat mula itu accelerate pergi kepada tahap peningkatan yang seterusnya. 3 peringkat utama ini memerlukan satu perancangan dan celik kewangan yang tinggi sebenarnya dalam konteks ini, dan setiap peringkat itu memerlukan celik keadaan kecelikan yang berbeza. Tapi dalam konteks bahasa mudahnya adalah kemampuan untuk mengurus, memahami instrumen apa yang ada. Instrumen ni dalam bahasa mudahnya adalah apa yang ada untuk kita di luar sana dalam konteks PKS ini. Instrumen kewangan, bantuan, fasiliti dan sebagainya. Itu dalam konteks secara umum. Tapi dalam konteks relevan dan pentingnya adalah ini kerana ia penting untuk kelestarian perniagaan itu sendiri, yang bermaksud di antaranya adalah kelangsungan perniagaan itu. Okay? Kewangan merupakan satu denyut nadi utama dalam PKS. Manusia pun sama, dia seolah-olah macam jantung. Hari ni lah Menteri Kewangan pun bentangkan bajet. Maknanya dia duduk kat jantung ni. Dan kalau ia gagal berfungsi untuk menyalurkan oksigen kepada darah ke seluruh badan ni, akan berlaku kepincangan, khususnya di otak kat situ. Maknanya dia boleh cram the business, dia akan jam dan seterusnya, tidak mampu PKS tersebut untuk beroperasi walaupun punya contoh produk yang bagus dan sebagainya. Jadi kelestarian ini di antaranya adalah kelangsungan perniagaan, pengurusan kewangan syarikat yang berhemah, mampu mengelak PKS dari terjerumus ke dalam perangkap kewangan. Satu perangkap kewangan, satu adalah lagi kegagalan dalam mengurus. Jadi celik kewangan ini sangat penting. Dengan pengurusan yang berhemah, PKS ataupun pengemudi PKS ini tahu apa yang perlu dilakukan ataupun di mana untuk dapatkan khidmat nasihat jika tidak tahu, dan bilakah masa yang sesuai untuk mendapatkan khidmat nasihat tersebut. Okey, jangan rasa segan, jangan rasa silu. Kita dah melalui di tahun kedua pandemik. Kami di sini juga bekerja rapat dengan pelbagai sektor dan agensi kerajaan juga untuk membantu memberikan khidmat nasihat pelbagai. Jadi kita lihat ramai PKS ini, jangan tunggu di saat-saat akhir untuk menggunakan talian hayat. Okey, sebab dalam konteks stress test syarikat itu bermulanya krisis ataupun sebaik saja kita mengenal pasti akan ada potensi krisis ataupun satu benda yang dalam konteks ancaman kepada perniagaan kita, kita perlu segera untuk mencari maklumat, mendapatkan bantuan, mendapatkan khidmat nasihat sebelum malapetaka ataupun saya guna perkataan malapetaka itu datang sendiri. Supaya kita dapat melalui sail through the pandemic ataupun the malapetaka ataupun ujian tersebut dengan lebih mudah, dengan lebih teratur, tersusun, dan yang paling penting adalah lebih tenang dalam membuat keputusan. Itu secara pembukaannya, Dr. Azri. Kembali kepada moderator. Saya ada sikit soalan lah. Tapi so maksudnya di sini keberadaan mentor tu penting untuk celik kewangan ni. Adakah begitu? Ya, Dr. Azri. Maknanya ataupun sekurang-kurangnya dalam konteks mikro PKS ini adanya seseorang yang boleh dirujuk sekurang-kurangnya. Kalau mentor itu bunyinya terlalu jauh ataupun bunyi terlalu sophisticated ataupun bunyi macam kena bayar mahal ke ni? Contoh someone to reach out to assist to get help. Sekurang-kurangnya. Okey, terima kasih Cik Faisal. Okey, soalan saya kedua, saya akan tujukan kepada Cik Azian. Soalan dia
begini, sebagai seasoned banker yang telah bekerjasama dengan PKS Mikro, bagaimanakah pemilik perniagaan kecil dapat meningkatkan celik kewangannya dan menggunakan untuk keuntungan perniagaan mereka semasa pandemik. So, biasalah masa pandemik ni memang susah juga untuk mereka ni, walaupun terutamanya sekali untuk peniaga-peniaga yang tidak mempunyai ilmu kewangan. Silakan Encik Azian. Okey, terima kasih Tuan Pengerusi Majlis. Pertamanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucap terima kasih pada penganjur kerana menjemput saya bagi pihak BSN untuk bersama dalam program Celik Kewangan ni, untuk terutamanya untuk PKS ataupun perniagaan mikro. Yang pertamanya, saya nak menyorot kembali pengalaman kita lah sepanjang tempoh pandemik. Sebenarnya benda pandemik ni semua orang kata tidak menjangka sama sekali. Yang begini rupanya akan berlaku. Ya, sebelum ni ada isu-isu lain seperti masalah banjir, SARS dan sebagainya. Tapi even di perbankan sendiri pun terkejut dengan keadaan situasi yang berlaku semasa mulanya pandemik pada tahun sudahlah 2020. So pengajaran apa yang dapat, saya rasa semua pihak pun belajarlah sepanjang tempoh 18 ke 22 bulan ni. Semua pihak kita lihat balik apa yang berlaku sebenarnya kena kita pelajari. Kita berharap di hujungnya ada sinar, right? Setiap yang berlaku tu ada hikmahnya, because kita tak tahu sebenarnya yang kita ni tak cukup kuat. We have lack of knowledge. Kita thought that kita ni semua okey. Bagi saya bukan saja di peringkat perniagaan mikro, in fact yang the giant company also be affected most, even the bank as well, kan? So kita nampak cabaran-cabaran, antara cabaran-cabaran dia adalah first kali adalah aliran tunai lah. Aliran tunai di mana celik kewangan ni betul-betul sepatutnya dapat mainkan peranan sekiranya ada disiplin dalam bentuk aliran tunai. Daripada apa yang kita dapati sepanjang tempoh ni, kekangan utama adalah aliran tunai. Dan yang keduanya, adaptasi teknologi. Nobody is prepared that kepentingan teknologi itu sendiri. Right? Maknanya sebelum ni kita tahu kita boleh jumpa pelanggan tu di depan mata. Hari ni kita tak boleh, tetapi life still needs to goes on, kan? So macam mana nak adaptasikan penggunaan teknologi. Yang ketiganya kita tengok tadi saya kata access to pelanggan ni. Access to pelanggan ni tiada. Ni semuanya untuk turn to ringgit and sen ni dekat sini ni. So how to go about katakan pelanggan tu ada, kita dah ada teknologi boleh online, pengurusan rantaian bekalan. Right? Memang kita kata semua ni keterlibatan semua pihak lah dekat sini. Ya, memang kita kata celik kewangan, hanya bukan hanya tertumpu kepada financial management or cash management, something like that. Tetapi lebih more than that. Okey, semuanya dah ada. Pekerja pula tak boleh keluar rumah nak datang kerja disebabkan oleh PKP. Ni semua akan membabitkan orang kata affect the business themselves. So dengan keadaan yang sedemikian sebenarnya preparation ke arah itu saya rasa ramai yang tidak ada. Mungkin ada orang ada cash tetapi bekalan tidak sampai disebabkan production tidak berlaku. Ada orang tak ada duit. So benda-benda ni semua sebenarnya membuka mata hala tuju perniagaan tersebut. So dengan ini kita kata persiapan ke arah itu adalah penting. Maknanya disiplin daripada segi urus takbir, bukan saja financing, human resource dan kita punya infrastruktur teknologi yang berada di perniagaan kita itu mainkan peranan penting untuk perniagaan-perniagaan, terutamanya di peringkat mikro. Because apa yang kita nampak mikro ni kekangan utama dia adalah dari segi aliran tunai dia. Because dia orang kata hari ni kita buat, harap-harap esok lusa kita dapat. Macam tu. So benda-benda ni tidak berlaku, itu buatkan dalam panic situation sebenarnya. That's why di peringkat Bank Simpanan Nasional, kita sebagai orang kata dimandatkan oleh pihak kerajaan adalah satu daripada anchor
penyaluran dana-dana bantuan kepada orang kata penerima-penerima ataupun impacted businesses ya. Kami sentiasa peka ke arah ini, di mana kami menyediakan orang kata kita ada di seluruh Malaysia, kita ada lebih kurang 101 pegawai-pegawai khas yang boleh membantu peniaga-peniaga memberikan khidmat nasihat dari segi macam mana diberi kawalan keperluan kewangan pada masa pandemik. Right? Maksudnya kita kena tengok semua angle sebenarnya. Mungkin ada yang dah terjebak dengan liability yang tertentu yang perlu dijelaskan. That's why wujudnya orang kata repayment assistant, semua all this information available sebenarnya, hanya perlu dicari saja. Dan juga ada juga agensi-agensi kerajaan yang lain yang menyediakan khidmat nasihat ya, dari segi in term of development di peringkat financial literature semua. Yang benda information ni perlu ada kadang apa keperluannya untuk bisnes yang berbentuk macam gini dan macam itu. Tapi di peringkat kami di sini, secara keseluruhan kami bersedia untuk membantu dan memberi khidmat nasihat kepada pengusaha-pengusaha mikro. Untuk pengetahuan semua, bukan sedikit yang kita buat dan kita pun tidak menjangkakan telah menerima lebih daripada 40,000 permohonan yang telah diluluskan sepanjang tempoh pandemik bagi membantu isu-isu aliran tunai yang dihadapi oleh peniaga-peniaga mikro dan juga PKS. Ya, Dok, itu di peringkat mukadimah dia di peringkat saya. Memang banyak. Apa yang Encik Azian cakap ni memang betul. The scope tu dah besar lagi sekarang. Banyak benda yang perlu dipelajari oleh usahawan-usahawan kita, terutamanya mikro PKS. Kerana mikro PKS ni kecil dan mempunyai kerbatasannya. Okey, dengan itu kita akan dengar sendiri dengan usahawan kita apakah pengalaman beliau berkenaan dengan celik kewangan. So Puan Haida, sebagai usahawan di dalam bidang produk makanan ni, bagaimanakah Puan tetapkan matlamat dan mengekalkan disiplin diri untuk mempercayai proses untuk mencapai matlamat perniagaan Puan? Okey, pertama sekali terima kasih kepada Tuan Moderator, Dr. Azri dan juga semua panel yang ada dekat sini dan semua penonton yang sedang menonton live pada hari ini. Dan terima kasih juga untuk AKPK atas jemputan kepada saya mewakili Sibrukis HQ untuk berkongsi sedikit pengalaman berkenaan dengan usahawan ni lah. Jadi untuk berbalik pada soalan Dr. Azri tadi tentang matlamat, untuk tetapkan matlamat, pada awalnya saya kena pasti dulu misi dan juga visi, iaitu matlamat jangka pendek dan juga matlamat jangka panjang saya untuk berada dalam bidang perniagaan ni. Apa yang saya inginkan, dan kalau semua nak tahu, untuk perniagaan saya ni bermulanya pada PKP 1.0. Jadi ia sangat mencabar sebenarnya dan satu keputusan yang berisiko tinggi seandainya saya mulakan bisnes pada waktu ketika itu. Tapi dah dimulakanlah sehingga sekarang. Saya kena pasti misi iaitu jangka masa pendek saya ingin menceburikan bidang dalam bidang F&B. Dalam bidang F&B sebagai kerjaya kedua saya. Kalau sebelum ni, yang semua sedia maklum, saya sebagai seorang pengacara, pengacara freelance, iaitu masuk tahun yang kedua sebelum PKP, tahun yang kedua saya sebagai sepenuh masa sebagai seorang pengacara, dan untuk pada tahun kedua tu juga PKP. Jadi job saya banyak yang terjejas, dah tak boleh untuk turun padang, untuk turun event, dan buat lagi macam-macam selalu, bebas macam selalu. Jadi saya perlu fikirkan kerjaya kedua untuk backup income saya. Jadi untuk jangka masa panjang pula, saya target untuk saya ada produk yang bertaraf international. Dan juga saya ada satu akademi berkenaan akademi, dan juga saya ada target untuk ada freedom time dan juga infinity income.
Setiap usahawan saya pasti semua inginkan itu, freedom time dan juga infinity income. Maksudnya kita nak berapa banyak income kita pun berdasarkan apa usaha kita. Jadi bila saya dah tetapkan matlamat saya, matlamat jangka pendek saya, matlamat jangka panjang saya, dan saya kena pasti pula apa kekuatan diri saya, apa kekuatan bisnes yang saya ingin jalankan. Dan matlamat tu perlu jelas dan spesifik. Kadang-kadang semua orang ada matlamat, semua orang ada keinginan untuk capai sesuatu, tapi apa yang mereka perlu sangat-sangat tetapkan matlamat tu dengan secara jelas dan juga spesifik. Sebab jelas dan spesifik ni bermaksud perlu letakkan bila, bagaimana, maksudnya bila kita nak capai, bagaimana cara kita nak capai, supaya kita lebih jelas dan juga mudahlah untuk mencapai matlamat kita tu. Dan dari segi proses pula pastinya, dari kita dah ada matlamat, macam mana pula proses dan juga nak disiplinkan diri ni untuk kita capai matlamat kita tu. Dari segi diri sendirilah, saya kira dari segi mental kita kena kuat dan positif, dan juga dari segi kewangan kita perlu berjimat. Untuk usahawan, memang kalau orang kata, ush, kayanya usahawan, kayanya seorang peniaga, sebab bila tengok bila tengok jualan yang laju, tapi mereka tidak tahu sebenarnya income itu bukan 100% kepada mereka, kepada owner, tapi dia dibahagikan kepada syarikat dan juga dibahagikan juga untuk diri sendiri. Jadi seperti gaji seperti biasa, tapi ia perlu disiplinkan diri kita. Pada mulanya saya memang perlu berjimat sebab saya nak kembangkan bisnes saya. Jadi bila saya melihat begitu, perlu pentingnya kita berjimat dahulu, kemudian baru kita invest lebih lagi. Jadi untuk dalam proses saya untuk yakin untuk saya capai matlamat tu, yang paling penting kita perlu yakin dan percayalah bahawa apa yang kita visualkan, apa yang kita inginkan tu kita boleh dapat. Kalau kita sendiri tak percaya apa yang kita nak buat tu, jadi dia takkan dapatlah. Bila kita perlu jadikan diri kita ini percaya sebelum kita berjaya. Maksudnya kita sendiri perlu semangat bahawa apa yang kita nak tu akan dapat. Tapi perlu melalui proses demi proses lah. Dan yang paling penting, buat sahaja. Buat dan jangan berhenti di pertengahan. Seandainya berhenti di pertengahan, maka mungkin apa yang kita inginkan itu sikit lagi nak dapat, tapi kita dah berhenti. Jadi sangat-sangat rugilah bila kita dah mulakan tapi kita tak habiskan. Dan yang paling penting, dalam proses tu perlu pastikan sentiasa semakin maju dan juga berkembang. Semakin maju dan berkembang, dan jika ada sebarang masalah ataupun cabaran, perlu cari dan atasi dia. Sebab setiap masalah tu ada 1001 jalannya. InsyaAllah. Itu mukadimah dulu. Terima kasih Puan Aida. Saya rasa banyak usahawan akan terus mencuba, walaupun dia telah berlanggar dengan pagar ke melanggar dinding ke, dia tetap akan cuba mengatasinya untuk matlamat dia lah. Okay. Basic yang ni adalah question saya yang kedua ni. Kita akan masuk kepada segmen nombor 2 lah. So sekarang ni kita dah dengar banyak daripada panel-panel kita tadi betapa pentingnya celik kewangan dalam menguruskan perniagaan ni, terutamanya dalam menghadapi cabaran perniagaan masa kini. So celik kewangan ni memang penting lah, apa yang kita boleh cakap ni, dan harus dimiliki oleh setiap usahawan mikro demi kelangsungan perniagaan seterusnya berdaya maju ke hadapan. Kita dengar tadi even Encik Azian cakap perlu ada ilmu untuk menguruskan aliran tunai yang merupakan masalah yang terutama yang dia nampaklah basically pada masa ini. So bagi untuk ini, AKPK juga menyokong celik kewangan kepada semua termasuk PKS dengan kurikulum dan modul kami. So AKPK ni pun kita ada banyak holistik yang modul-modul holistik dan ringkas. So dia boleh masuk dengan podcast ataupun dengan masuk terus ke dalam website kita untuk tengok dan belajar setengah-setengah perkara yang berkenaan dengan usahawan mikro ni. So
berkemungkinan kita akan ada diagnostic tools juga yang akan ditawarkan mungkin awal tahun depan untuk usahawan mikro juga untuk menggunakan. Kita pun ada carta aliran tunai lah untuk digunakan oleh usahawan mikro. So sekarang tadi kita dah berbincang sedikit. So sekarang kita akan berbincang lagi dengan lebih lanjut tentang aplikasi. Macam mana yang dilakukan oleh apa kita panggil usahawan-usahawan mikro ini untuk pengetahuan kewangan ataupun celik kewangan, dan bagaimana usahawan-usahawan ni kalau ada masalah bagaimana dia akan mengatasinya. So Encik Faizal, saya akan teruskan, apakah tabiat baik dalam tingkah laku kewangan dan sikap kewangan yang perlu ada dalam diri setiap usahawan? Ini sangat penting. Kita tahu tabiat atau behavior adalah penting, dan pada perkara yang sama, sikap kewangan tu macam mana dia boleh kontrol ataupun membina satu perniagaan yang mempunyai celik kewangan yang tinggi. Okey, terima kasih Dr. Azri. Berbalik kepada sikap tingkah laku kepada kewangan ni, soalan yang relevan dan tadi juga dikongsi juga sebahagiannya oleh Cik Muhammad Azian tadi. Saya sangat setuju sebab di antara pointer yang saya nak tekankan adalah pengurusan ilmu dan pengurusan sikap juga kat sini. Okey, berdasarkan pengalaman kita. Kita tahu, umum tahu bahawanya maknanya untuk peniaga kecil ni, salah satu cara untuk bertahan lama adalah sekiranya PKS ini mampu secara konsisten menjana keuntungan. Secara konsisten, the word is consistent. Maknanya not just on monthly basis, but it has to be on year basis. Maknanya perlu juga kelangsungan menjana keuntungan dan relevan untuk sepanjang apa yang dikatakan untuk sepanjang masa lah. Memang akan ada pasang surut dalam perniagaan, itu biasa. Maknanya contoh dalam masa setahun totalitinya mesti kena ada keuntungan. Itu dalam konteks PKS. Sebab PKS ni, kebergantungan PKS ni tidak seperti korporat ataupun yang besar yang mempunyai reserve yang kuat. Contoh di kala pandemik baru-baru ini pun 2 tahun yang lepas, melalui libat urus, melalui segmen industri yang kita dapat maklumat, kan, sebahagian besar nearing 60 to 80% dalam konteks PKS ni tak mampu untuk bertahan, hanya mampu bertahan selama 3 bulan. Sebahagian besar lagi tak sampai sebulan saja. Jadi kita tahu dalam konteks ini reserve untuk mikro PKS ini sangat meruncing. Maknanya mereka bergantung kepada on month to month basis, dari bulan kepada bulan. Jadi masalah juga kepada mereka untuk kekalkan keuntungan bersih dan aliran tunai yang positif. Cuma ada juga di kalangan PKS bila menyentuh tentang tabiat dan sikap ini, ada bila masalah juga akan timbul masalah bila PKS mula menampakkan bibit-bibit keuntungan, bibit-bibit di track keuntungan yang bagus ini. Ini masalah kedua mula berlaku selalunya, iaitu pengurusan tabiat dari tadi, emotion, mengurus emosi, maknanya kehendak. Sebab mikro PKS ni lazimnya bergantung secara langsung dengan founder ataupun the driver ataupun the CEO itu sendiri, di atas pengurusan emosi dan kehendak pemilik. Contoh, kadang-kadang kita terlepas pandang, kita motivated ataupun driven by untuk memiliki aset-aset tertentu, contoh kereta yang fancy, contoh, tidak salah, tapi maknanya secara tidak langsung dia memberikan satu ikatan komitmen yang tinggi, walaupun kita baru dalam 2-3 tahun berniaga ke situ dan mula memasang angan-angan, which is bagus sebenarnya. Cuma kalau kita buat right sizing test, mungkin belum sampai masa ni. Contoh, mula kembangkan kepada kilang-kilang premis yang besar, renovate pejabat yang fancy, yang mahal. Jadi kita mula berbelanja dan membuat kredit, sebab dalam keadaan perniagaan kita yang sedang sihat itu, kebanyakannya fasiliti mudah didapati dalam konteks pinjaman atau penggeran. Jadi di situ dalam konteks ada juga ketidakmampuan ataupun pengurusan dalam konteks dalam konteks terujaan itu, kita berbelanja untuk nampak macam berbelanja kepada pejabat, tetapi sebenarnya perbelanjaan utama adalah to invest into the business first, dan reserve itu. Business bermaksud mungkin the teknologinya, the sistemnya, the people-nya, supaya sistem-sistem ini boleh terus menerus relevan dan menjana keuntungan untuk di masa hadapan. Itu sangat penting dulu.
Jadi pengurusan ilmu juga ni, kalau kita tengok sekarang ni, Allah beruntungnya PKS, kalau kita tengok KPK, BNM, kita like and click page BSN dan mana-mana bank, dan kawasan selatan dan sebagainya, banyak program, banyak inisiatif yang diberikan. Jadi sepatutnya kita lebih mudah mendapat maklumat, contoh di grant, sokongan, bantuan tertentu, latihan tertentu, banyak di luar sana. Itu dalam konteks berbanding 10-15 tahun dahulu, bila kita bermaksud celik ni, kita kena pergi kelas fizikal kan, kena komitmen, kadang kena datang ke KL daripada Penang, Johor, ke Kuala Lumpur dan sebagainya. Jadi banyak pengorbanan yang perlu dilakukan. Berbanding sekarang ni, untuk celik ilmu itu lebih mudah. Dan satu lagi yang saya uruskan tadi, yang saya tekankan tadi adalah sikap tadi. Sikap maknanya kalau kita tengok behavior lah. Behavior ni sebenarnya kalau kita sebut sikap lah. Kalau kita sebut PL tu bunyi kasar sangat kan. Perangai ke kasar sangat, tak. Dia lebih kepada behavior. Kadang-kadang kita selepas pandang kita nak reward diri kita. We reward more than we should be. Let's say for example dalam konteks itu. Ataupun kita reward sesuatu perniagaan kita di tempat yang belum sampai masanya untuk kita lakukan demikian. Itu dalam konteks pengurusan ilmu dan behavior. Tetapi ada juga yang lebih penting daripada itu untuk mikro PKS ini, Dr. Azri, kalau saya boleh kongsikan sedikit adalah operational matter dalam konteks mengurus kewangan ini. Okey, mengurus kewangan untuk PKS. Okey, kena impart, kena apa ni, masukkan dalam minda yang satu hari kita nak berkembang sebagai PKS. Jadi untuk berkembang atau untuk terus menerus relevan ataupun terus untuk kita jadi entiti yang bankable, maknanya entiti yang boleh mendapat dan mampu untuk mendapat fasiliti daripada bank, maknanya kita perlu ada satu sistem yang terurus. Okey, untuk kita kena pasti pengurusan aliran tunai ini kita kena tahu mana masuk, mana keluar, mana perginya wang tersebut, untuk apa wang tersebut pergi dan sebagainya. Adakah wang tersebut keluar ataupun masuk seperti mana yang dirancangkan. Okey, kadang-kadang kita keluar saja untuk keperluan peribadi. Contoh, melebihi keperluan peribadi yang kita tetapkan. Jadi yang utama adalah untuk mikro PKS ni perlu ada rekod kewangan yang baik. Sebab majoriti kat luar tidak mementingkan ini. Maknanya maintain simple accounts walaupun untuk mikro PKS. Berapa masuk, berapa keluar, rekod biasa pun tak apa. Kalau tak boleh masukkan dalam sistem, boleh minta ramai yang accountant bertaliah kat sana, di luar sana, boleh tolong. Okay? Sebab apa? Sebab kita nak kira berapa sebenarnya the actual cost kita ni. Kadang-kadang kita berniaga kat rumah, Dr. Azri, tapi kita tak rekod man hour kita. Kita tak rekod man hour adik-beradik kita, anak kita, husband kita tolong kerja ni bungkus ni 8 jam sehari. Kita kira untung untuk kita je kan. Ataupun kita tak kira, kita bagi semua banyak-banyak sama-sama rata, contoh kan. Untuk syarikatnya tak ada. Jadi kita kena kira berapa masa yang kita dedicatekan untuk tersebut. Ataupun contohlah yang buat berniaga nasi lemak. Sebenarnya daripada pukul 4 pagi, daripada 4 pagi hingga 4 petang ataupun hingga pukul 2 petang tu berniaga nasi lemak, berapa lama masa yang kita spend, ruangkan sebenarnya man hour kita. Kena kira jam kita tu. Daripada point kita pergi ke pasar, beli barang, memasak hingga menjual sampai basuh siap dah rehat. Itu man hour kita. Jadi berapa hour yang kita letak dan berapa itulah cost yang kita perlu letakkan associate with that. Jadi itu di antaranya. Tapi rekod kewangan ini, perekonomian sangat penting. Kita nak tengok transaksi, kita nak tengok wang keluar masuk, mudah untuk kita trace dan track. Okey, mudah kita tengok dengan keadaan segera. Sekurang-kurangnya sebulan sekali kita dapat tahu kedudukan. Okey, kita tak boleh tengok berapa masuk, berapa keluar je macam tu kan, sebab adanya kadang-kadang mungkin nature syarikat tu ada jualan kredit dan sebagainya. Okey, itu yang pertama. Yang kedua adalah seboleh-bolehnya kena ada lebih daripada satu account bank. Maknanya separatekan akaun bank peribadi ataupun akaun bank syarikat. Dan mungkin bila dah lebih a bit stable later, syarikat pun sekali ada 2 akaun syarikat, okay? Untuk pengurusan, untuk jualan dan untuk perkembangan ataupun untuk reserve. Itu di peringkat permulaan. Okay? Yang ketiga adalah kesilapan kadang-kadang meletakkan harga jualan kat sini. Kadang-kadang kita tengok yang meletakkan terlalu tinggi, margin terlalu banyak, kita merasakan untung terlalu banyak, kita mula spend. Okay? Kita mula throw goodies, kita mula throw banyak benda yang kita buang dalam konteks kewangan itu. Okey, jadi bila kita kekurangan konteks pengurusan ini, bila sesuatu shock ataupun contoh dalam kata satu kejutan itu berlaku,
contoh pandemik, walaupun it's unprecedented, tak pernah berlaku, tetapi impact kepada yang kurang bersedia sangat teruk, akan jadi sangat teruk berbanding yang sebelum ini mengamalkan pengurusan kewangan berhemah. Less severe, impactnya kena, impactnya terkesan, tapi kurang dari sudut, kalau ibarat kata ni doktor, masuk hospital tu tak perlu masuk ICU, kan? Mungkin duduk dekat outpatient ataupun masuk seminggu 2 minggu saja bedded, boleh lagi dapat certain funding, boleh lagi bertatih kembali untuk mula, rather than ICU untuk dapatkan intubator dan sebagainya. Itu analogi dalam konteks saya. Yang ketiga adalah tidak melabur. Ini sangat penting juga. Do not invest. Melabur ke mana? Melabur kembali kepada syarikat. Melabur untuk improvise the system. Improve system, improve the technology, improve the people. Ini sangat penting sebab dunia berubah, consumer perangai berubah, appetite berubah, selera berubah. Ibarat seorang artis, dia tak boleh jadi famous forever, akan ada artis-artis yang baru, lebih mulus, lebih fair kulitnya, dan sebagainya. Contoh, dan yang kelima yang lebih sebenarnya adalah tidak berada di platform digital ataupun alam maya. Sebab alam maya ni bukan hanya di Facebook, IG, dia dah pergi kepada omni channel. Dia beli satu ekosistem yang besar, di mananya full digital adoption itu sangat penting dalam konteks ini. Walaupun online, tapi offline juga penting. Itu secara at glance daripada saya, Dr. Azri. Kembali kepada moderator. Okey, terima kasih Encik Faisal. Ya, tanpa kita tahu dah sekarang ni memang digitalization ataupun Industrial Revolution 4.0 diperlukan untuk improve the business lah, kita katakan macam tu. Untuk Cik Azian, soalan saya, apakah topik ataupun subjek matter yang diperlukan oleh peniaga mikro? Adakah seperti perancangan kewangan, kos faedah, nilai masa dan wang dan lain-lain diperlukan lah untuk peniaga mikro ni? The detail part of the subject matter lah, kita panggilkan. Okey, terima kasih doktor. Sekali lagi saya echoing accountant Cik Faizal tadi cakap, actually melalui pengalaman kita memang bekerja rapat ataupun dengan pengusaha-pengusaha mikro ni sebenarnya, daripada kita cakap subjek matter yang paling utama sebenarnya segregation of individual and the business. Itu adalah amat penting. Saya bercakap daripada perspektif pembiayaan. Right? Kita mendapati ada kesukaran sedikit apabila kita nak buat assessment, penilaian perniagaan. Kadang-kadang kita tengok dokumen perniagaan tidak seperti individu tu punya apa yang dia ada lah. So kita di peringkat penilaian kita akan memikirkan, well, business size is macam ni, tetapi apa yang dia ada tu lebih daripada the business size. So how benda ni dan vice versa lah, benda dia maksudnya macam itu. Yang daripada apa kita nampak ada dua benda kenapa pembiayaan tu orang datang ke bank. Yang pertama, shortage of cash. Maknanya dia dah dalam keadaan ada isu, then go to the bank minta permohonan pembiayaan. Yang kedua adalah untuk expansion. Tu kadang-kadang kata kenapa saya susah nak dapat, kenapa si Pulan ni senang aja dapat. Maknanya dengan perancangan yang teliti untuk peniaga-peniaga PKS tu, maksudnya dekat sini membolehkan dia mendapatkan apa yang assistance yang diperlukan. So apa yang kita nampak kat sini bagi saya again bookkeeping tu adalah penting di peringkat awal lagi supaya kita dapat membezakan yang manakah keperluan individu, yang manakah keperluan untuk perniagaan. Right? Untuk pengalaman saya pernah jumpa satu pengusaha mikro. Dia bila kita tengok semak buku dia boleh menunjukkan 20 tahun lalu punya buku dia pun ada. How they started the business dengan modal yang banyak ni. One uncle bila kita kata macam mana nak buat loan ni, you tak ada proper account Cik Faizal dia tak ada proper accounting, dia tak report sana sini, tetapi perniagaan berjalan macam tu. Dan dia tunjuk kita buku, ni saya ada ni buku, macam mana nak buat. So dan kita membantu dia dari segi bentuk mengolahkan buku yang ditunjuk-tunjukkan daripada perakaunan. So dekat sini pentingnya dekat situ, because at the end of the day as a banker we will see on the
paper evidence dengan perniagaan tu apa yang telah dilakukan kata perniagaan, dan moving forward apa yang dia akan buat untuk perniagaan. Okey, dan berbalik daripada konteks pandemik yang kita lalui hari ini. Two things yang kena ada. If we cannot grow more sales, then kita kena control kita punya cost. Cost structure kita, knowledge terhadap cost tu adalah penting. Mana kita boleh kurangkan, kita kurangkan. That's why kita kata we have to go digital. Maybe boleh membantu mengurangkan cost dan meningkatkan efisiensi perniagaan tersebut. Dan kena mencari lagi dekat mana yang boleh kita kurangkan. Right. While we are expanding kita punya business, dan kita kena tengok plan. Okay, dengan keadaan sekarang, macam mana kita boleh meningkatkan perniagaan, mana you have to maybe relook balik business model tu. Business model kena ada tweaking sedikit kemungkinan. Kalau dulu kita kata, sebab kalau kata pengusaha restoran hari ni, dulu dia boleh buka 100 meja, katakan. Dengan SOP penjarakan sosial, maybe hari ni dia boleh buka hanya 50 meja saja. Maknanya tiap-tiap masa-masa tertentu ada pengurangan pelanggan yang akan berlaku di kedai dia. So untuk cover balik 50 atau separuh yang tiada ni, what we have supposed to do, maybe kita kena buat online, jualan online ataupun take away. That is antara knowledge yang kita kena tengok lah. Kita kena, how to sustain in the business. Kan, benda-benda ni saya rasa penting, dan saya rasa banyak, lagi sekali saya tekankan, banyak agensi-agensi hari ni yang bertungku lumus. Kami di peringkat BSN juga ada bekerjasama dengan beberapa agensi untuk memikirkan apakah orang kata khusus-khusus yang sesuai untuk peniaga-peniaga mikro dan PKS menjurus ke arah remodeling business. Orang kata bukanlah remodel macam start from scratch ke apa, tetapi do some tweaking untuk orang kata improvise existing business yang ada ni. Ada beberapa soalan, boleh saya jawab macam mana untuk boleh dalam masa survival ni. Memang kita ada produk-produk khas untuk survival, yang mana kita khaskan kepada untuk yang survive tanpa melihat keadaan financial yang berlaku pada masa kini, yang mana kita boleh merujuk kepada keadaan dia sebelum ataupun antara pra-pandemik dan sedikit post-pandemik tu, atau masa pandemik kita tengok, kita buat assessment yang mana yang dulu mungkin berada dalam keadaan tinggi, mungkin kita bagi some discounted sedikit kat situ, dan kita masih lagi boleh membuat penilaian bagi untuk pembiayaan lah. Dan satu lagi saya juga ingin ini secara peribadi, saya rasa kita di peringkat agensi ataupun faham keadaan situasi yang mana things are not be like we used to be lah. Maknanya benda ni kena sama-sama we also receive feedback juga daripada peringkat existing customer kita, macam mana kita perlu moving forward. Dan pasal tu hari ni kita tengok di BSN atau ramai banyak bank-bank lain pun bertukar ke arah digital, di mana permohonan boleh dipohon dekat digital, informasi berada dalam digital, dan pihak PKS atau mikro tidak boleh elak, kena mengadaptasikan industri atau segmen digital kat sini. Yang mana di peringkat BSN juga kami ada menyediakan geran, bukan kami menyediakan, kami adalah orang kata pengendali geran, digital grant, matching grant, yang mana peniaga PKS boleh untuk mendapatkan solution digital ni, boleh memohon di BSN untuk mendapatkan macam mana kalau saya nak beli package ni berharga sekian banyak, tu apakah berapa banyak grant boleh dapat. Ada di BSN sebenarnya maksimum 5,000 ataupun 50% daripada apa yang dibayar untuk mendapatkan solusi application digital tu.
Saya rasa dan kami juga sentiasa berada bersama PK mikro di seluruh negara yang sekarang ni menjalankan package kita masih lagi ada fund perkasa yang boleh di-channelkan ataupun disampaikan kepada penerima-penerima yang memerlukan lah boleh Dok macam tu Boleh. Terima kasih banyak. Encik Azian, lepas ni basically untuk siapa-siapa peniaga kalau nak BSN hanya tidak tertaluk pada pinjaman saja. Kalau nak buka savings account ke current account ke, I think pun ada juga kan. I mean savings account lah basically. So kalau nak simpan duit untuk masa depan anda, so perlulah bolehlah berhubung dengan Encik Azian ni nantilah dan rakan-rakannya di BSN. Okey, kita teruskan lagi dengan agenda kita dengan soalan kepada pengusaha, usahawan si Brukis kita, iaitu Puan Haida. Apakah cabaran utama yang Puan hadapi dalam mencapai pengetahuan asas kewangan dan di manakah pengetahuan itu diperolehi? Silakan. Okey, baik untuk cabaran saya, cabaran yang paling awalnya seperti setiap maklum tadi saya maklumkan yang si Brukis baru bermula pada PKP 1.0. Jadi bila bermula pada 1.0 tu kita hanya bergantung kepada secara online sebab waktu tu tak boleh nak berniaga bertemu dengan orang ramai macam Tuan Faisal kata dengan Tuan Azan kata dia dah beralih kepada segalanya online. Jadi bermula pada situ saya mulakan si Brukis dengan baru buat daripada rumah. Cabaran sedikit dan waktu saya nak mulakan perniagaan tu saya hanya tahu fikirkan tentang jual, dapat untung, kemudian duit tu boleh rolling balik. Macam tadi Tuan Faisal pun ada sebutkan hanya buat sekadar ringkas simple account tulis keluar masuk dan juga perbelanjaan simpan receipt. Itu je yang saya tahu. Sebab kita pernah belajar dulu ketika tingkatan SPM. Jadi saya ingat perkara itu saya simpan untuk buat simple account sahaja. Simple account dan pada ketika itu saya hanya menggunakan bank personal saya saja. Jadi itu cabaran saya di mana pengetahuan tentang keuangan pada ketika itu terutamanya pada usahawan yang bermula daripada rumah, mereka fikir untuk bahagian keuangan, bahagian catatan penyata akaun dan sebagainya tidak begitu penting. Yang penting hanyalah dapat untung, boleh rolling balik dan kemudian boleh dijadikan income. Itu sahaja dan pada ketika itu yang saya hadapi, yang saya lalui, saya punya pengalaman dan kemudian bila saya mulakan daripada rumah secara sedikit demi sedikit 23 jam saya baking, 23 jam untuk selama lebih kurang 2 minggu. Alhamdulillah capai si Brukis pada ketika itu kita jual dalam botol terjual 300 balang. Time tu saya dah happy dah. Dan saya rasa saya boleh kembangkan lagi bisnes ni. Tapi cabarannya bila saya nak kembangkan, saya perlukan modal yang besar, modal keuangan yang besar. Dan dari mana saya nak dapatkan modal ini? Dan pada ketika itu baru saya mula mencari bagaimana saya ingin kembangkan perniagaan saya dengan adanya modal keuangan untuk saya teruskan lagi bisnes saya ini dengan kiranya production yang lebih besar. Dan pada ketika itu saya mula mencari di dalam Google bagaimana untuk tu dan saya jumpa tentang agensi kerajaan yang menawarkan untuk PKS iaitu seperti Mara, Tekun dan juga saya juga ada buat permohonan untuk dapatkan geran khas prihatin daripada JKP dan alhamdulillah ia sangat-sangat membantu pada ketika itu dan saya juga yang saya katakan tadi, disiplin diri itu perlu berjimat terlebih dahulu dan saya gunakan, cabaran utama saya adalah saya gunakan duit simpanan saya pada PKP.
Sepatutnya waktu PKP duit simpanan tu sangat-sangat penting sebab jangka masa PKP tu kita tak tahu berapa lama. Tapi pada ketika itu saya mengambil risiko bersama dengan suami saya yang sangat menyokong saya sehingga kini untuk perniagaan si Brukis ini, sehingga kami menggunakan duit simpanan tapi tidak sepenuhnya sebab kita tahu perlu ada contingency yang selepas ini kita nak guna duit itu sekiranya ada kecemasan. Jadi kami berfikir lagi bagaimana kita nak kembangkan tapi tidak menggunakan keseluruhan duit modal duit simpanan, dan dari situ kita mula mencari agensi-agensi kerajaan untuk bantuan. Tapi pada ketika itu cabaran untuk mungkin waktu pada kita itu usahawan mikro ini yang baru nak bermula waktu PKP ni, dia perlukan 6 bulan pendaftaran syarikat, dan saya baru bermulanya waktu PKP, jadi saya baru daftar. Belum cukup lagi 6 bulan. Jadi time tu ia sangat-sangat sukar lah. Dan waktu sekarang ni macam Tuan Azian kata dan Tuan Faizal ceritakan tadi, dah pelbagai medium yang telah disediakan untuk terutamanya online business ini. Pada ketika itu dia sangat mencabar sebab online business belum lagi menjadi satu kiranya penekanan dalam pinjaman untuk buat pinjaman ini. Dan sekarang ini alhamdulillah si Brukis telah berkembang sehingga kita sudah keluarkan hampir 80,000 unit. 80,000 unit alhamdulillah sehingga sekarang, dan bila sekarang ini bila nampak nombor itu besar, dan kita dah ada office sendiri dan juga kita mula ada staff dan juga team, jadi kami perlu lebih lagi tentang pengetahuan tentang keuangan ni, dan dari situ kami mula untuk cari lagi info-info berkenaan dengan keuangan, dan dari situ juga kami mencari kawan-kawan yang berada dalam bidang accountant ini untuk bantu kami tentang pengurusan keuangan. Sebab dari tadi saya cakap kita mula dengan kecil, kemudian kita nak berkembang, jadi dia perlukan lebih lagi tentang bahagian pengurusan keuangan. Jadi dari situ mulanya kita tekankan bahagian transaksi bank, kemudian ada akaun syarikat, asingkan antara personal dan syarikat, declare pendapatan, dan juga kita buat pemfailan dokumen dan sebagainya lah untuk waktu sekarang ni. Dan apa yang saya nak tekankan sekarang ni, untuk cabaran yang kita hadapi ini, sebenarnya kalau anda mencari tahu bagaimana cara untuk mengatasinya, pasti ada. Terutamanya sekarang ni dah banyak dah agensi yang sedia untuk membantu untuk usahawan PKS ini. Ya, terima kasih Puan Haida. Saya rasa memang cabarannya ni memang real lah. I mean, especially during masa pandemik ni kan. Okay, I think kebaikan kita dah dengar daripada panelis kita. Kita ada question dan kita ada masa sedikit, dan kita harap jawapannya pun short sikit lah. So basically katakan tadi kita ada satu soalan pasal survival, which Cik Muhammad Azian dah jawab sikit tadi. And then kita ada satu lagi question. Dia kata pada pandangan panelis, apakah aspek utama yang merangkumi celik kewangan bagi pengusaha PKS? Probably Cik Faisal want to take this, nak ambil ni. Saya nak ulang balik, maknanya yang utama adalah tadi urusan dua saja, ilmu dengan financial behavior tadi. Sebab bila saya sebut ilmu tu maknanya dia merangkum dengan luas, luas, maknanya cash flow-nya, budgetnya, reportingnya, apa kritikalnya, produknya, dia pergi kepada satu perkara yang umum. Sebab soalan pun umum, jadi saya jawab secara umum. Okey, tak apa. Itu je lah. That's the answer lah. I mean,
Yalah, celik kewangan ni penting, so memang nak kena cari ilmu lah, yang itu yang penting kan. Nak cari ilmu tu pun nak kena cari guru. So nak cari guru tu memang kena cari guru yang betul lah. Kalau kita ada, jangan jadi macam ketam jalan jalan mengiring ke kiri dan ke kanan. So ada satu soalan yang menarik juga kat sini. Soalan dia berbunyi macam ni. I'm a housewife. My husband is an engineer in a big firm. Sambil tu dia buat bisnes, sambutan baik. Baru ni dia beli rumah dan kereta tapi guna duit bisnes. Patut ke? Probably Puan Haida, pengalaman lepas, yeah. Short answer. Ya, ulang semula tadi, Dr. Azri. Oh tak, dia kata dia ni housewife, husband dia tu engineer tapi dia buat bisnes. Sambutan bisnes tu bagus. Lepas tu dia beli rumah dengan kereta guna duit bisnes. Patut ke? Untuk waktu sekarang ni. Okay. Saya jawab secara short and simple. Untuk waktu sekarang ini sekiranya duit, macam kita kata sekarang, kita tidak tahu waktu PKP ni sepanjang mana. Sekiranya ada duit simpanan, dah ada duit kontingensi untuk kecemasan dan duit yang lebih itu sekiranya rasa memang memang cukup untuk nak beli kereta dan juga rumah pada ketika ini, boleh saja. Asalkan kita ada duit simpanan. Alright, okay. Last question ni lah. Dalam masa yang pendek ni, Cik Muhammad Azian, apakah pandangan Cik Azian? Apakah pelan rancangan kewangan yang boleh dilakukan oleh pelajar universiti walaupun hanya mempunyai pendapatan yang sikit? Saya ni ada soalan atas soalan ni sebenarnya. Bila dia pelajar mungkin dia berniaga secara orang kata part time kot. Right? Yeah. Apa yang perlu sebenarnya di peringkat awal lah, tabiat menabung tu adalah penting sebenarnya. So keep saving no matter apa yang you buat, because buffer dia adalah bila orang kata you ada aliran tunai yang bagus, nanti you can do wonders. Because bila pergi meminjam, ada kos-kos yang akan ditaruh, diletakkan dekat situ. Kadang-kadang bila kita jalan bisnes dengan duit sendiri, seolah-olah kita pinjam duit tu pada orang lain. Padahal kita ambil duit kita, sebenarnya kita kena buat satu disiplin meminjam duit sendiri. Tadi Haida ada cakap tadi kan, menggunakan duit simpanan. Sebenarnya dia bukan menggunakan duit simpanan. Perniagaan dia meminjam kepada Haida untuk menjalankan perniagaan, dan you have to pay back. Pay back. Right? Itu saya untuk adik tadi ni di peringkat awal kena disiplinkan diri menabung. BSN sentiasa orang kata menggalakkan penabungan di peringkat awal lagi, itu saja jawapan dia. Okeylah, I think kita dah sampai ke penghujung. Basically, terima kasih kepada semua panel-panel yang ada. Just some last question. 30 saat, your final say. Kita start dengan Puan Haida. Any final say atau advice untuk Puan Haida, you muted kot. Okay, sorry. Okay, pesanan saya kepada semua usahawan di luar sana yang sekarang ni sedang berusaha menggunakan kiranya usaha-usaha dari kecil, tapi ada impian untuk mencapai bisnes yang berkembang dan lebih besar. Teruskan, jangan putus asa, dan yang paling penting perlu ada ilmu kewangan supaya kita punya pengaliran untuk kewangan dan juga perniagaan kita itu nampak dan juga berkembang. Okey. Cik Muhammad Azian, Alright, one thing lah, dalam platform kita cakap ni, saya sebenarnya sebagai actually implementer, orang kata teori mungkin ada apa semua, tapi yang penting pejuang-pejuang kita yang sebenarnya adalah pengusaha-pengusaha mikro di luar tu. You know better, kita ni bukan peniaga. You yang daripada dulu, sekarang dan akan datang akan jadi peniaga. So stay strong, dapatkan advice, dapatkan khidmat nasihat yang mana perlu, tetapi the doers is actually you. So saya orang kata mengucapkan, orang kata kita teruja sangat peniaga-peniaga ni boleh sustain niaga, dan saya orang kata kita sama-sama mendoakan kesejahteraan ekonomi Malaysia ni supaya balik pada asal, supaya perniagaan lebih fruitful pada masa hadapan. Itu sajalah harapan saya. Right. Betul.
some last words daripada Encik Faisal. Okey, perancangan kewangan dalam konteks PKS ni, equation dia, persamaan dia adalah sama dengan perancangan kehidupan. Equationnya sama. Okay, jadi saya ucapkan all the best, selamat berjaya untuk semua peserta dan peniaga PKS. Saya juga termasuk dalam konteks SME juga. Okay, sama-sama kita insyaAllah dalam menongkah arus dalam konteks PKS pandemik ini, insyaAllah akan ada sinar di hadapan untuk mereka yang terus berjuang. Terima kasih, Dok. Okey, terima kasih. Terima kasih pada semua. Terima kasih kepada semua panel kita yang datang hari ini, Encik Faisal, Encik Muhammad Azian dan Puan Haida, kerana sudi meluangkan masa dan berkongsi ilmu serta pengalaman bersama kita hari ini. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Kepada semua peserta, pastikan anda menyertai kuis pop sejurus selepas sesi ini untuk melayakkan anda memenangi hadiah-hadiah cabutan bertuah kami yang menakjubkan. So sebelum saya mengakhiri forum kita ini, saya nak mengajak semua untuk setia dengan program forum celik kewangan selepas ini yang akan bermula pada jam 11.30 lepas ni. So dengan ini izinkan saya mengundur diri dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum hai semua. Nama aku Naziha. Jadi hari ni bukanlah aku nak cerita pasal nama aku, tapi aku nak cakap berkaitan dengan my great story. Akak, jomlah kita main. Sabar jap, biar akak habiskan cerita akak dulu. Jadi aku dibesarkan dalam keluarga yang sederhana. Aku ada 7 adik-beradik dan aku adalah anak bongsu. Kejap dulu, aku ada adik ni. Oh okey, itu adik saudara aku. Hihi. Jadi sejak kecil aku diajar untuk menabung. Mak aku akan bagi aku duit belanja RM2 setiap hari. RM1 untuk sekolah kebahasaan dan RM1 untuk sekolah agama. Kadang tu mak aku bekalkan roti ke sekolah. Jadi duit belanja tu kadang-kadang aku tak guna pun, dan aku masukkan dalam tabung. Bila dah capai ratus-ratus tu, aku akan beritahu mak aku dan duit itu akan disimpan dalam bank. Oleh itu, menabung tu jadi satu perkara yang biasa bagi aku sampailah aku besar. Okey, itu kisah bermulanya aku menyimpan. Kemudian, lepas aku habis SPM, aku ada banyak masa lapang sebelum aku dipanggil masuk ke mana-mana IPT. Jadi, aku gunakan masa tu untuk jana pendapatan sampingan. Hasil duit gaji yang aku dapat, aku simpan sebanyak 60% dan selebihnya aku gunakan untuk keperluan harian aku. Benda sama juga aku buat lepas habis matrik. Dan bila-bila ada cuti SEM kat universiti, selain daripada buat part time, aku juga jual beberapa hasil seni aku. Contoh kaligrafi, potret dan kitchen. Memandangkan aku peminat seni, jadi aku rasa ia adalah satu perkara yang menyeronokkan bila kita boleh jana pendapatan sampingan daripada minat itu sendiri. Terakhir sekali, aku nak kongsi berkaitan dengan cara pengurusan kewangan aku. Simpanan aku adalah secara berperingkat. Segala duit hasil aku menabung dan buat part time, aku simpan dalam 3 akaun bank yang berbeza. Setiap satu mempunyai fungsi yang tersendiri. Okay, bank pertama tu aku jadikan sebagai akaun simpanan kekal, di mana duit yang aku simpan dalam bank ni aku takkan sentuh. Dan simpanan ni penting untuk aku gunakan pada masa hadapan. Bank yang kedua aku jadikan sebagai akaun simpanan sementara. Untuk yang ini, aku akan pastikan sentiasa ada simpanan dalam akaun bank ni. Dan aku hanya akan guna simpanan aku sekiranya ada keperluan. Bank yang ketiga aku jadikan sebagai duit belanja aku.
untuk beli barang keperluan dan juga kehendak, bayar bil, sewa rumah dan sebagainya. Daripada situ, aku belajar urus kewanganku dengan baik dan syukur sampai sekarang aku tiada masalah kewangan yang kritikal walaupun terjejas dalam PKP disebabkan wabak COVID-19. Oh ya, sebelum aku terlupa, aku juga ambil langkah berjaga-jaga dengan mendaftar insurans dengan takaful. Sekiranya berlaku sebarang kemalangan terhadap diri aku, insurans ini dapat membantu meringankan kos pembayaran perubatan dan sebagainya. Jadi, sebelum aku undur diri, aku nak pesan dan ingatkan kepada kita semua, duit ni tidak boleh beli segalanya, tapi dengan duit, segalanya boleh berubah jika tidak diurus dengan baik. Moga bermanfaat. Life is always full of surprises. I am Nisa, and this is my Do It story. I was in my 3rd year for my engineering degree. I only have 1 year left to finish my studies, and I can't wait to graduate. That has been my dream for the past 5 years. And the journey I went through was hard, mentally and financially. On 19th December 2019, I received an email that shook me to the core and changed my life entirely. I was tired. Why now? Why me? I am sad and furious about it, but all of the sadness couldn't top the fear of telling my parents about it. I couldn't bear to see their faces, worried and scared that their daughter might not graduate. We never had any savings, and even if we have, the amount would be insufficient. I was so mad at myself because all this while I never saved any money. I was always spending my money carelessly, and at that moment I realized that my financial knowledge is zero, empty. Quitting my studies was never an option, so I took a break for a fair few months. After analyzing the situation, I chose to not give up. I discovered ways to generate my income. I was an active freelance MC in the past 2 years, so I've decided to conduct a workshop on public speaking. And it turned out that the feedbacks were amazing, and I've never been happier. I took some part-time jobs as a promoter. It was not much, but the salary helped a lot. Speaking of multitasking, I asked my friend to join me as partners to open a business. I started saving using a method of saving green money only. If I have any 5 ringgit, I will insert that note into my money box. Even though it seems everything is smooth sailing, I can't deny the moments where I was frightened, insecure, and vulnerable. I can't thank God enough for blessing me with my family and friends. And they always say, this too shall pass. I have learned on how to manage my money with the known 50-20-30 rule, popularized by Senator Elizabeth Warren, where I allocated 50% of my income to my needs, 20% to my savings, and 30% to my wants. Additional to that, I discovered about investing, unit trusts, bitcoins, and so much more. All in all, life doesn't always turn out the way we planned, but sometimes that's because what we planned wasn't supposed to be our life. Start saving now. You will thank yourself in the future. Thank you, and good luck. My name is Ain, and this is my Do It story. I'm a 3rd-year degree student, and also I'm a mother. Having my baby was a turning point in my life. It was definitely the beginning of a new chapter for me. Raising a kid alone, one of the biggest issues was definitely
financial stability. So I tried improving my financial status through a couple of ways. I even started a bakery, to support both me and my daughter. And before the pandemic and I was attending classes, the thing that I dreaded most was definitely being away from my baby. I became a single mother very soon after my daughter was born. And shortly after that, my aunt, who is a takaful agent, she suggested that I take an insurance plan for my daughter to cover her educational and medical expenses in case anything should happen. I was hesitant at first, but then she convinced me and I did it. When we were finally more financially stable, I decided to use up my savings and get a college degree. But unfortunately, a month before that, my daughter came down with a viral infection and she was admitted to the hospital. I spent sleepless nights taking care of her. I needed a lot of assistance to handle her at the hospital, and the medical bill was quite hefty as well. But throughout the whole thing, all I thought was, thank God I had the insurance. Because if it weren't for that, I would have to start from scratch again, saving up for college and maybe even delay my degree. So that was one of the smartest decisions I've made in my life. It's been 3 years now since that happened. My daughter is now 5 years old and is healthier than ever. From time to time, I do still think about what happened before and often wonder where would I be right now in life if things went a different way. The insurance that I took is like a safety net, and it definitely lessened my headache thinking about her well-being while I'm away studying. God knows what would have happened to me if I didn't choose to protect my money years ago. I hope that through my story, it would spark an interest in learning more about financial management, like protecting your money in case of emergencies. Life doesn't always go as planned, so you need a backup. Save, earn, grow, and protect your money. Sikitkan payung sebelum hujan. You'll thank me later. Hi, my name is Ara. And this is Story. Bayangkan dalam tempoh 3 bulan, saya tak ada income langsung. Saya dah saving tak ada. Saya memang boros dan saya rasa waktu tu bisnes saya dah start lingkup dan saya rasa saya gagal. Hai, nama saya Muhammad Faik bin Isyamuddin dan ini kisah duit saya. Sebagai seorang mahasiswa, saya rasa duit yang mak ayah bagi memang tak cukup untuk tampung perbelanjaan saya. Walaupun saya dapat PTPTN, tapi cukup-cukup untuk bayar yuran kolej, yuran pengajian, makan, minum, simple-simple tu boleh lah. Jadi cara saya nak dapat wang tambahan ialah dengan saya berniaga. Saya dah start berniaga ni daripada zaman saya sekolah lagi, sekolah menengah. Dan apa yang membuatkan saya start buat bisnes adalah sebab saya memang minat. Saya dah pernah jual handphone, saya dah pernah ada bakery, saya pernah jual burger tepi jalan dan sampai sekarang saya ada produk saya sendiri iaitu produk cermin. Nak dijadikan cerita, waktu tu hidup saya memang mewah. Saya berbelanja, saya tak fikir pun ke mana perginya duit saya dan saya akan dapatkan apa saja yang saya nak. Sebab saya rasa masa tu saya punya pendapatan ni boleh tampung saya punya perbelanjaan hidup. Memang saya rasa happy lah. Saya boros lah kiranya masa tu. Dalam bisnes ni, of course ada naik turun dia. Sebelum zaman COVID tu, income saya dekat Brownie sahaja dah cecah 20,000 sebulan. Masa tu dah memang maintain. Jadi start je PKP ni, semua jenis bisnes kena tutup, termasuklah saya punya bakery ni. Waktu tu saya dah memang hilang punca pendapatan saya. Yang saya dah dapat sebelum ni, saya rasa saya dah shock, hilang macam tu je. Bayangkan dalam tempoh 3 bulan, saya tak ada income langsung. Saya dah saving tak ada. Saya memang boros dan saya rasa waktu tu bisnes saya dah start lingkup dan saya rasa saya gagal. Waktu tu, saya dah mula sedar betapa pentingnya pengurusan kewangan ni. Walaupun PKP hanya 3 bulan, tapi dengan income 20,000, sepatutnya bisnes saya dah boleh bertahan untuk tempoh 5 ke hingga 6 bulan. Kat situ saya boleh nampak bahawa saya ni tak ada strategi, tak ada planning dalam pengurusan kewangan. Jadi saya tekad nak bina balik sebuah perniagaan hasil daripada kesilapan yang pernah saya buat sebelum ni. Produk yang saya nak keluarkan, saya nak cipta kelainan di mana produk ni belum lagi dapat tempat dalam pasaran.
saya nak jadi lain daripada yang lain. Sejak daripada tu, saya mula sedar sebenarnya PKP ni banyak beriktibar pada kita semua. Bukan saya seorang yang terjejas. Puluhan ribu orang kat luar sana hilang kerja, hilang semua pendapatan mereka. Waktu tu saya fikir duit yang saya ada ni bukanlah semata untuk diri saya seorang diri. Dengan duit yang saya ada, saya nak ada tim saya sendiri dan saya nak besarkan perniagaan saya. Bila perniagaan saya ni dah cukup besar, dah stable, lebih ramai orang dapat jana pendapatan mereka bersama dengan saya. Best jugalah dapat jadi seorang dropship. Melalui perniagaan ini, saya dapat belajar banyak perkara, terutamanya bagaimana untuk menjana sumber kewangan tambahan. Selain itu, mempunyai perancangan terhadap pengurusan kewangan di mana saya boleh belajar untuk menyimpan. Sebagai seorang pelajar, sumber kewangan tersebut dapat saya gunakan bagi membiayai yuran pengajian saya di universiti. Okey, kali ni saya ada strategi dari segi pengurusan kewangan saya supaya hidup saya lepas ni lagi berstruktur. Tips dia, saya gunakan formula 50, 30 dan 20. Yang mana 50% tu adalah untuk keperluan atau komitmen wajib setiap bulan. Saya nak bayar sewa rumah, duit kereta, sara diri, 50% tu saya akan pakai. 30% ni lebih kepada kehendak ataupun kepuasan diri. Andai kata kalau saya nak makan tempat best-best ataupun saya nak beli baju baru, saya akan guna 30% ni. 20% pula, ini yang paling penting. 20% tu saya akan bahagi kepada 3 aspek. Melabur, menyimpan dan melindung. Daripada aspek simpanan, 20% saya akan simpan dalam bank dan duit tu saya tak akan usik kecuali bagi urusan kecemasan atau situasi terdesak sahaja. Untuk aspek terakhir pula, saya dah ambil insurans pelindungan diri. Perkara ini ramai orang agak remeh. Mereka sebenarnya tak sedar sekiranya berlaku kecederaan pada diri yang merosakkan anggota badan kita, kita akan dapat wang papasan. Kena ingat, malang tak berbau. Insurans inilah yang akan membantu kita. Kesimpulannya, apa yang saya dapat lihat dulu dan sekarang ialah perbezaan dari segi pengurusan kewangan saya yang kini lebih berstruktur. Saya dapat bezakan antara keperluan dan kemahuan untuk diri saya. Saya yakin dengan perniagaan saya ini, saya mampu bertahan dalam pasca pandemik COVID-19. Kerana apa? To acquire money requires valor. To keep money requires prudence. And to spend money well is an art. Saya Faid Isyamuddin dan inilah kisah duit saya.
Good morning to our micro SME friends watching us live on the Financial Literacy Forum program today. I'm Thomas, your moderator from AKPK. I wish to welcome everyone to this forum organized by the Financial Education Network, or FEN, in conjunction with the Financial Literacy Month 2021. The aim of today's forum is to share the importance of financial literacy to micro SMEs and to share some of the advisory platforms to help you and your business. I would now like to briefly introduce our panel today, who will share their diverse perspectives on financial management and financial literacy. First off, we have the handsome Mr. Renganathan Kannan, who is a partner at an accounting firm, Tratex, that works with many SMEs. Second, we have Mr. Leong Wing Chung, the Chief Business Officer of the Credit Guarantee Corporation, or CGC, that provides guarantees to help SMEs obtain loans from banks. And last, definitely not least, we have Puan Norafira Abdulaziz, who is an entrepreneur and a managing director of ZY Trading and a certified e-commerce coach for Shopee, Lazada, and Amazon. Thank you very much to all three of you for sparing your valuable time to share your experience and insights with our micro SME friends today. For my first question, Mr. Renga, in your opinion, as an accountant dealing with various MSMEs, what is financial literacy to you, and why is it relevant and important for business sustainability? Renga. Okay, so what is financial literacy and is it relevant or not? So I won't be going through this one by one. So what is financial literacy? Being an accountant, I would like to share my point of view here is, now being a businessman, we'll go to banks, we will go to government authority, we'll go and see shareholders, we go and see stakeholders, investors, macam-macam orang. Ali has to see a lot of people. So when Ali has to see a lot of people, Ali has to ensure what information, what document he is going to produce. Okay, so being an accountant, this is my interpretation of financial literacy. If someone is very concerned about cash flow, then Ali has to prepare his cash flow statement. Someone is very important, someone's concern is on profitability, and then Ali's important document here will be profit and loss. Or if a financier is so concerned about balance sheet, capital, then of course the important document is balance sheet, which is asset, capital, what is your working capital, what is the level of debtors, what is the level of creditors, and what is the amount of drawings. Have you taken your drawings for first 3 years, 4 years? This is what I would say financial literacy, being an accountant. So now, two ends here, who I'm going to meet, what they need, what they are looking for. Of course, when after Ali see them, they will give a checklist. But before that, Ali should have a prelim knowledge, what he is expecting, or is he getting, maybe he has to get prepared for that meeting. That is financial literacy. So with that knowledge, if Ali go and see banker A or banker B, when banker A gives 2-page checklist and banker B gives 4-page checklist, Ali would in a very good position to manage banker A and banker B just like that, because he has that financial literacy knowledge. So with that, I could connect back to your second question, whether it's relevant, sufficient. Yes, it is relevant, sufficient. With that prevailing knowledge, it will make the entire process very fast, smooth. Ali could attain his objective very fast, and he can move on. If it fails, plan B is always in his pocket, right? Because someone with that knowledge, if it doesn't happen within the timeline, he would have the capability to turn around very fast. Probably seek for government authorities or government agencies, like government agencies funding. There's so many other, MIDA, MDAC, they are giving there's a lot of grants going on, or AKPK for advice, or even banking arm for advice. So you will have that turnaround capability. So that's my view being an accountant. Okay, so with that knowledge, of course, you can see in this on screen with that knowledge what could be achieved. Now, nevertheless, with that knowledge, as I explained to you earlier, could turn around very fast, and Ali could be in a better position to take decisions very fast.
Now the world is very small, so Ali can turn around with his financial documentations, financial information, relevant financial information. In fact, Ali will be in a better position to whether shall I reveal or not to reveal, to whom I should reveal, to whom I should not reveal. He will have that, sense of responsibility, and with this knowledge, it could lead into a better decision-making process, or he can attain his business objectives on timely basis. Okay, so it can validates and create a structured budget, cash flow prediction on quarterly basis or on yearly basis. It can be it could lead into a short-term and also a mid-term expectation along with Ali's long-term objective. So that of course, financial literacy knowledge is important for any Malaysians, especially for Malaysians in business. Thank you. Maybe if I can move on now to the second panelist, Leong, Mr. Leong. As someone who provides loan guarantees and advisories to SMEs, in your view, why is financial literacy important for micro and small businesses, please? So, yeah, okay, thanks, Thomas, and thank you very much to AKPK for inviting me to come over here. Okay, maybe just to start off, I would just like to introduce CGC, because I think we have been established for 49 years, but still a lot of people does not know CGC yet. So just wanted to at least introduce CGC lah. Okay. Okay. We are actually, CGC is actually a subsidiary of Bank Negara. All right. 78% of it is actually owned by Bank Negara. The other balance of the can I have the previous slide, please? Okay, and the balance of the 21% is actually owned by the commercial banks. So we have been here since 1972, and to date, we have actually helped out more than 350,000 MSMEs, value at with the guarantee and financing value at more than 85.4 billion. All right, so it is important to take note that MSMEs or SMEs are really important to the backbone of Malaysia, because in terms of GDP, MSMEs provide almost 39% of the GDP, and for employment, the MSMEs actually provide up to 60% of employment to Malaysia. So definitely MSMEs are very important. Okay, so next page. I just want to highlight in our day-to-day job, I think it is very crucial that the MSMEs understand financial literacy very well, mainly because of two reasons. The first reason is really the SMEs must really know about P&L, okay, profit and loss. It's not really into accounting type of P&L, but basically when they run a business, when an SME sets up their business, they need to really understand whether the business that they are running, are they making profit or making a loss? All right, because I think every business that is being set up, chances are that they may want to run into profit. But if you want to know whether you're making a profit or loss, it's important for you to know, like, how much capital do you put in, how much, what are the resources that you want to purchase, what price are you selling your goods and services for? At the end of the day, you know, after all these things, your revenue or your income minus off all your expenses, all that, are you actually making a profit or not? It's not into details like accounting, but you still need to know a little bit so that you actually know in the long run, your business, is it going to be profitable or not? That's one. The second part is that how do you manage your cash flow? You see, when it's also important to look at how are you able to manage your day-to-day cash as well as your day-to-day business operation? That is very important in my mind if you are running a business. So I come from CGC, which is a subsidiary of Bank Negara, and I work with a lot of banks. And just to share with you what the banks normally look for when a customer goes to the bank,
to borrow money is the 5 C's. Not sure whether many of the SMEs know about it, but maybe just to share, just to give some ideas. So when you approach a bank to do, when you want to borrow money, the first key thing is also for these SMEs to understand. If you want to borrow money, the banks will always see whether can you repay the loan immediately or you cannot. So this is where the SME needs to decide for themselves first, whether should I go for debt financing or equity type of financing. Okay, debt financing is something whereby if you take debt financing, which is most of the time very common from the banks, which is debt financing, you need to understand that you definitely need to pay the following month. So a lot of the SMEs must be able to understand that if you want to borrow from the banks, you must be able to demonstrate that you can pay the following month. Equity type of financing is when you do not have the capacity to pay immediately. You can only pay within maybe a year or 2 years or 3 years away. When I say equity type of financing, it means that you bring in shareholders because you need money. Okay, when you need money, you can't pay immediately. So this is where you bring in shareholders rather than taking a loan. So it is very important for these SMEs to also understand, are they able to take on debt or equity type of financing? So if they are willing to take on debt financing, this is where the credit evaluation is on the 5 C's. The one that they will look at the bank side is on your character. How are you? Are you able? What is your behavior like? Are you able to pay the loan? Okay, your behavior is very important. So in terms of capacity, this is where I talk about what is your capacity? Do you have the capacity to pay back the loan the very next month? It is very important that you demonstrate to the banks that you actually have got the capacity to pay. Assuming the installment is $100 or $500 or $1,000, you must then prove to them that your current commitment that you have, I'm sure you have your car loan, your housing loan, or whatever loan, plus that you are able to also pay the new loan that you want to take up. Capital is also something that the banks looked at, is that how much commitment have you put into the business? All right. So sometimes if you go and borrow from the banks and the banks find that you have not put in any commitment at all, they are more reluctant to lend. But if you have put in certain commitment, like maybe your paid up capital is 20,000, 30,000, and you want to borrow another 30,000, it shows that you already put in some commitment of 50%. Now you want to borrow another 50%. So it shows that you have got the eagerness to start a business and to run your business. Some SMEs, when they go and borrow money from the banks, they expect the banks to give them 100%. This is where the banks will actually look at your seriousness and your commitment to your business. All right. Fourth is the condition. All right. So things like what segment of the industries are you doing? You know, certain industries are higher risk than certain other industries. So this is where they will evaluate what type of conditions you are in. All right. Last but not least, collateral. So, but then with CGC coming in, okay, we will then be able to guarantee these loans so that the collateral is lesser. All right, or maybe don't even have to have collateral. So why CGC is being set up is because a lot of banks last time will look at collateral. You need a house or you need certain assets to borrow money. But now we realize that this is one of the pain points of SMEs. And this is why 49 years ago, CGC was set up to ensure that collateral, you need to have less because we do understand SMEs do not have collateral. So this is where CGC will come in. All right. So more is to your character, your capacity, your capital, as well as your condition. All right. Next. The other thing that we also want to highlight out is that there are many reasons why the banks will reject your loan. And these are the things that we have highlighted down, broken up into 3, which is your financial difficulties, your high gearing. You have got no track record with the banks because the bank doesn't know you at all.
as well as others. You could have been a guarantor to certain of the other loans given out. All right, CTOS. All right. So these are some of the things that the banks will actually look out for. And in fact, for financial difficulties, is that you can see here, there's quite a lot of things. Last time, if you don't pay your telco bills or you don't pay your utility bills, nobody knows. So now it is part of the CTOS and everybody will know. So data points are very important. So last time when you thought that you could just say don't pay your JPJ or you don't pay your telco data so that you can run away. But right now, all these data points are all being taken into consideration as part of your characteristics. So this is where not just the banking products and services or loans that you need to actually be paying on time, but the rest of all your other bills also you need to pay on time, because all these things form your characteristics, and the banks will be actually looking at your characteristics, like back to the 5 C's, your capacity, okay, your capital, as well as your condition, as well as your collateral, when they evaluate you. All right. So Thomas, this is just a start of the financial literacy. So this is some of the things that I just wanted to highlight. From the banking circle, what are the things that the banks will look at, and why is it financial literacy is very important to the SMEs? Sorry, I was muted. Thanks a lot. Sure. Thank you very much, Sure. Yong. Yep. To me, you have helped many of our micro SME friends improve their understanding of the importance of financial literacy, especially in the area of how they can actually improve their chances of getting access to loans. So thank you very much. Sure, no worries. Maybe now, if I can move on to the entrepreneur among our panelists, and she's a champion entrepreneur no less. Maybe Coach Ira, as an entrepreneur, can you share with us, what do you see as the importance of financial literacy to you as an entrepreneur in running your day-to-day business to achieve your business goals? Coach? Okay, Assalamualaikum and good morning to all. Okay, first of all, thank you, Mr. Thomas, for the introduction, and thank you, AKPK, for inviting me to this forum. So to answer to your question, Thomas, in short, yes. Okay, as per what Mr. Leong had said just now, financial literacy is definitely important, and your data point, okay, and your data point is also important as part of your characteristic in achieving your business goal, be it MSME or SME. Okay. If you don't work in a finance role, right, perhaps you have fallen into the trap of assuming that finance isn't of much concern to you. If so, you are not alone, okay, but it should stop there. Financial literacy is something that you must know, and if you don't yet, it's something that you need to start learning now. Okay, financial literacy here is not about you doing your own balance sheet and P&L yourself. No. Example for us, right? We don't do our account ourselves. We engage a third-party accounting firm to do it for us instead. Okay, I myself did not come from a finance or a business background. I did my degree and master in engineering, and I worked as an engineer in oil and gas company for 9 years before I decided to focus on the business. So when it comes to finance and accountant, I still make sure that we are literate and we understand the fundamental behind it. Okay, in simple terms, to be financially literate is to know how to manage your money. Okay, this means learning to pay your bills, how to pay yourself. This is important, yeah. You need to pay yourself. How much to allocate for your marketing, how much how to generate more money, and how and why do we need to invest, and also understand if the company is making money and making enough money. Okay, and one of the main reasons why SME must learn accounting fundamental is that our performance revolves around the sales and profit itself. Okay, and how this will help us is first in business management, because when you understand how this number articulates and how the performance is measured, you can do a better job in managing whatever business decision that you are going to be making.
You want to understand all facets of it. Okay, so there's going to be human resource angle to it. There are going to be marketing angles to it, and there are operational angles to it. And there's also what is the impact on the financial statement of this particular decision that you are going to make. Okay, and this brings us to the second point, which is problem solving. Okay, when faced with difficult business decision, you can confidently consider financial implication before weighing your option. Okay, and making the best choice for your team. Financial literacy can enable you to become a well-rounded leader who consider multiple facets, like I mentioned just now, HR, marketing, operation, and everything, for any issue that arises. Okay, simply because you know, okay, you have the figure with you, you have it on your hands. So if the matter of negotiation will impact the financial well-being of the company, understanding how to talk about financial implication of your desired income could sway the conversation in your favor. And you can hone your negotiation skill to solve the problem and win it. Okay, it's all about the confidence, and where the confidence comes is from the figure. Okay, it's from your financial literacy. Okay, and finally, this financial literacy can also drive your business expansion. Okay, understanding how each of your team expenses play into the liability on your company balance sheet can allow you to assess how to be more efficient. Okay, more efficient. So once you understand your company financial statement, you can track specific items that impact your company's bottom line. Okay, when applied to your daily responsibility, as per the question just now, insight into your company's financial accounting can be a motivating for you and your team. Okay, knowing the impact of your action on the broader company financial health can help you to keep the big picture in mind, because you are now clear on the impact in terms of ringgit and cents, because that's all that matters. Okay, everybody wants to know what is the bottom line, and proving the impact on your company bottom line will then make your expansion idea more compelling. Okay, are you making a profit or are you making a loss? Day in and day out, we spend money, and many times we spend what we have not earned. Okay, and we end up taking a loan. It is then, therefore, important to know how to deal with this money we have right now. Okay, both earned and yet to be earned. Okay, so no matter what is your role, being financially literate can help you in this business, in elevating your business management, your decision making, your business expansion. And this, in turn, will prove your leadership skill and empower your bottom top team with a culture of trust and accountability. Okay, that's it from me, Thomas. Wow, thank you very much. I can see the passion and in the entrepreneur in you, Coach Ira. Thank you very much for sharing with your, I call it your comrades, who's also in this world. And thank you for your tips for making, not only on just making just enough money, but lots of money, which hopefully then all of us can grow together here in Malaysia. So to again, thank you very much to all the speakers that have contributed your perspective. Maybe allow me to attempt to very quickly summarize the key points from our three panelists for this first segment. Before then, we move on to the second segment. But first, some key points from Rengga. I think Rengga's key point is that a financially literate business owner can more likely be in fully control of their business if you can gain an understanding of the balance sheet and the P&L and the profit and loss account. It provides you a clearer view of the financial state of your business, and subsequently can actually help facilitate smarter business decisions. And from Leong, I think Leong gave some very insightful I call it insider tips on how to borrow money from banks. And to many business people, loans are critical. So he shared about the 5 C's of credit evaluation, the difference between debt and equity. And I think very importantly, the key reasons for why loan applications are unsuccessful. And if we reflect on those reasons that he had shared, hopefully that will increase our chances of getting loans and more loans if it's appropriate for our business circumstance. And I think finally, Coach Ira shared from her perspective, her actual
business perspective, 3 interesting points. One is that financial literacy can be achieved not just by people in the finance world, but also by people that have no finance background at all. And she herself is an engineer, for example, and finance, as she mentioned, is not just good for understanding how much money you make or how good how much bottom line you have at the end of the day, but it's also important to solve problems, to negotiate with your partners or your counterparties or your suppliers or maybe even your clients, and by understanding financial literacy, it can help in all those problem solving of your businesses. And lastly, she shared that, and I think this is very critical, that financial literacy actually will help drive business expansion and grow your business in a more efficient way, because you also understand the impact of every decision or action on your business bottom line. So thank you again to all three. It's clear that from your sharing that financial literacy is important in managing a business, especially in today's very competitive business environment. So now let me move on, please, to the second segment of our forum, where our panelists will share on how do you apply financial literacy in daily activities. And the intended learning outcome of this segment is to apply financial knowledge into action, including what are the potential challenges and how to overcome them. Again, we will start with Ringa. Ringa, how can micro business owners improve their financial literacy and apply it in their day-to-day financial and business management, please, Ringa? Thank you. Yeah, thanks. Thank you so much for that question. So I will explain first, then I will share the slides later, okay? Or you want me to, 1 second, I'll share the slides now, sir. Can you see my screen? Yes, clear, thank you. Okay, good. Okay, so how to improve? How to improve? At home, generally, we don't listen to everyone, right? We only listen to a few people. It could be husband, it could be mom, or could be dad. Of course, it's good to listen to everyone, but who we are going to select? So likewise, in business, we need a mentor. We really need a mentor in business. Now, why we need a mentor? That mentor should be a subject specialist, someone who knows about the industry insights in and out, and generally cannot go wrong. He might attain his learning curve. So, I mean, our distinguished panelists have touched a lot of aspects. So it will be good for me to touch on value chain. From my angle, every business is a value chain, right? So if I'm dealing with my supplier, a value chain connecting with another value chain, it could be horizontal or integral. Okay? It's an integration. How we are going to create value. End of the day, we have our first layers and second layers, procurement, all the stuff, HR, accounting, everything. End of the day, business owners are there to make a margin. So it is good for us to know, or for us to reduce the mistakes or minimize the mistakes with good mentors, right? It could be anyone, But in my view, if you belong to a segment, and let's say, for example, F&B industry, it is good to have a mentor from F&B industry. An accountant can give you views and professional opinion, but F&B, sorry, I'm not in the right situation to give you an F&B opinion. Only someone well-versed in F&B industry can give you that best situation. So it is good to have mentors from the business aspect and financial aspect as well, okay? Enhance the business network. Likewise, I think we stick to F&B industry. Now, if you want to go for networking, of course, it's good to do networking, but they have to know, if let's say Ali is in a small F&B business, Ali have to design, Ali have to explore what type of networking activity, what type of networking event that is going to invest.
only then he could connect with the right people or right team, right caliber, in order to probably to get a proper synergy, good synergy, and you should be in the industry run. So if Ali is in the industry run, Ali cannot go wrong. Okay. Now keep studying and take a finance course. I would like to break this into two. Keep studying. There's so many pocket talks, 2 hours talk, 1 hour talk. Now, due to pandemic, thanks to pandemic, there's so many webinars. You don't know how many webinars to attend. So many webinars, right? But it is, Ali has to decide which webinar he wants. Language option is not a limitation at all. There's so many language options. Timing is not a problem. It can be played anytime. There's so many podcasts, series of podcasts. It's not a problem. Everything is there. Now, Ali has to decide what he wants. And based on those, based on his selection, Ali could explore whether it's really worthwhile for him to do a certificate course, or he wants to do a short-term learning process. It's good. With that, we could challenge something. Let's say Ali is 45 years old. He's comfortable with his motor vehicle. He's comfortable with his good life, but he wants to set up his own new business, small business. So Ali should go through some challenge. So that challenge, it can be a deep challenge, can be a short-term challenge, it can be any challenge. Let's say, for example, Ali wants to invest into stock market. Okay, so what I learned from my sifus, my mentors, when my early 20s, Ranga, you want to invest, go ahead. But in stock market, do not expect immediate profit. Do not expect immediate green signal. Number one. Number two, do not buy and sell immediately. Number two. Number three, no matter how tempting it is, you should set your cap. So let's say your tolerance level is 1,000 ringgit. No matter what, do not invest more than 1,000 ringgit. So that's a discipline that we have to build. Okay, so maybe you can start some challenge. Not necessarily challenge in the sense, not necessarily purely in, you cannot have a challenge with bank A, bank B. That's not the right way to challenge, right? So challenge in the sense of how Ali is going to challenge in order to increase his financial literacy, and how he's going to adapt and implement into his business, right? Of course, news, so many bulletins, so many, nowadays we have a lot of good news segments in the country. So it is good to go through those grilling sections on daily basis, and be passionate of your industry. Business, right? Business is always close to our heart. And rather than, you can see a few type of in general Malaysians. Type A, they will do one business and they will do the business forever. Type B, they will do many business. They do many business. Not necessarily A is right, B is wrong, or like the other ways, right? No matter whatever business that Ali and his friends, whoever touch the business, make sure that they drive along with the business forever. Should be passionate. Business like our baby, our child. So we have to ensure that our child goes to the university in proper manner and graduates, come back, and it sustains. It is fruitful, right? We have to see good fruits. Practice what you learn and learn on the job. Okay, there's so many rules and regulations. Going back to pointer one, find a mentor. Why we need a mentor? We have to know what are the rules, timing, when to do, when not to do, seasons, right? When to buy, when not to buy. It is good to learn from the people who have gone through the experience. Likewise, you can cut and slice, practice this experience, learn this experience, could probably from India, from China, from Indonesia. Business is business, F&B is F&B. Everybody is going to consume the food. So what is the situation in Indonesia? What's the situation in China? It is always good to apply, cross-apply. Like to allow me to share next slide. It's very quickly. Yep. So going back to connecting back with the earlier section, basic budgeting is always, we need a budget. If let's say Ali is making 5,000 ringgit on monthly basis, he has to make a budget
what is the capital, how much he can take back money. If he is making 5,000 ringgit from his F&B business, that doesn't mean the 5,000 ringgit belongs to him. Not at all. Not at all. He has to pay his suppliers, he has to pay his electric bill, utility bills and internet bills, all these bills. Probably he could take a small allowance, or maybe he cannot take any money. Only can take a, he have to survive first 2 years with minimal allowance. That's how business is. Maybe third year or fourth year onwards, you could see some beautiful drawings, right? Variance analysis, what if, of course, what if analysis. What if this doesn't, what if things doesn't go as per our expectation? What if things doesn't go, even doesn't take place as per our budget? Do we have the capability to manage? Do we have the resources to run the show or not? Can we still run the show? Can I still make some profits? If I can't make profits, do I have enough money to run the show? So that he has to, it is good to ask, carry out those questions on not on daily basis, but it is good to ask this kind of questions on at least every quarter, right? Cash versus accrual. Cash is king, no matter, even though sales has been recorded as per book, but collection. Okay, have you collected the money or not? Do you have that? How efficiently Ali and his team working out in order to like Mario touching their base? Have they collected the money on time or not? I mean, that's what bankers see. Even though your sales is good, what is your debt? What is the debt receivable? What is the aging period? These are important factors for bankers, right? Basic financial statements, accountants will take care of this. Keep adequate records. This Ali or any business owner, they are ultimately responsible for this, because it is my business. I'm responsible for the records. If I say I don't know, then my pointer will go lower. When my pointer goes lower, trustworthy goes lower. Okay, and of course, it is difficult for me to win the game, any game, right? Tax planning, it is vital, as we expressed earlier. As a taxman, I cannot be ending it without the tax tips here. Tax planning or tax documentation or tax compliance, this should be taken place year one, not at all when they make profit. That's not right. Okay, year one. And that doesn't mean that year one everyone will make losses. No, not at all. Generally, revenue has very good analytics and profile that based on taxpayers and business owners profiles, industrial code, segment code, size, location, data points are there. Like what our fellow panelists mentioned earlier, banks do have their data points. Likewise, revenue do have their data points. So do not underestimate. It is good to comply from day one. Okay, so thank you. That's all from me. Hey, thanks a lot. Thank you, Rengga, for sharing your valuable tips on how to improve financial literacy for Ali and for our friends, micro business friends here today. Thank you. Maybe I can move on to Leong. Leong, as you are aware, Leong, at AKPK, we do have many financial education and financial literacy programs where micro entrepreneurs can seek help. Yeah. But aside from AKPK, where, in your view, can micro entrepreneurs seek help to improve their financial literacy, and what can CGC offer to these micro entrepreneurs, please? Okay, the first and foremost, I just want to highlight that a lot of the SMEs find that getting loan is a challenge. Okay, so especially micro SMEs and all that always says that very difficult for them to get loans and all that. So I just want to correct that part there to highlight that actually in Malaysia, we are actually very blessed because we have a lot of parties which are willing to give out loans to SMEs, as long as the SMEs themselves improve on their financial literacy. Let me just highlight to you how lucky you are in Malaysia. Who are the parties who are willing to give out loans to? We have got the government agencies. We have the likes of Tekun, Mara,
Amanah Ikhtiar, which is government agencies willing to give out loan. We have got the banks, and when we talk about the banks, we have got the commercial banks, we have got the Islamic banks, okay? And then we also have the developmental financial institutions, all right? And besides these government agencies, as well as the banks, those that I've talked about just now, we also have from Securities Commission, the legalized peer-to-peer lending, okay, P2P financing or peer-to-peer lending, and as well as equity crowdfunding. So we have actually a very rich ecosystem of partners that is willing to help the SMEs in terms of financing. All right, so you can actually see that all these parties, actually every year the heads, just like me, I actually have a target to actually increase the guarantees that I give to SMEs, as well as the lending to give to SMEs. So similarly, like all the heads of the business division, they would actually have this. So SMEs, really, I encourage you to understand that if you know the financial literacy well, there are actually a lot of parties which are willing to give financing to you, but you yourself must actually do your job by understanding what the banks or these agencies want. All right. So a little bit about CGC, what we do and all that, maybe we can also help you out in terms of what are the things that we can actually do for micro SMEs. Okay, so in our shop, in CGC, we basically have 3 pillars, all right? We do the guarantee business, like what I said to you all. We also do the direct financing business. Okay, the direct financing are mainly for startup businesses, and we also have a product specifically for ladies called Bis Wanita. The startup business is called Bis Mula. We also have got a loan for Bumi Putra SMEs who actually got contracts with the government or GLCs. We call it Tabung Project Usahawan Bumi Putra, TPUBI. All right. And recently, we have also launched Bis Micro for the micro businesses. And when we look at financing and direct financing, I mean, looking at guarantee and direct financing, one of the key things that we have learned in CGC is that a lot of customers, once you have got money, the problem is that you may turn NPL at the second or third year. That's where normally a lot of SMEs turn NPL. So this is where we come out with beyond guarantee. So rather than just helping the customers with doing guarantee and financing, we also think of the before and after things to help the customers out. One of the key ones is MSME. So if any SMEs have a hard time to look for loans, or they do not know where to go for loans, please come to our platform. It's called www.imsme.com.my. This is the platform where SMEs can actually search for loans. I will share a little bit more with you. Okay, next. We also have got CGC developmental program. This is where a lot of our existing customers, we will make them more sustainable. It is very important for the SMEs to understand that getting money or learning how to be financial literate is important, but being sustainable is also important. So this is where our CGC developmental program comes in. Last but not least is this MyKMP. MyKMP is a program whereby if any of these SMEs have got rejection from the banks, please come to us for SME loans. We will actually highlight to you where your loan has actually gone wrong, like just now what I shared earlier. And hopefully, if you do understand from it, you will actually have a better chance to come back into the legal financial ecosystem again. And we will also do some referrals to you to go into P2Ps or equity crowdfunding or some other platforms that can actually lend to you. All right, next. We have spoke about IMSME. Next. All right. So this is the website. Please go inside there. We have got almost 48,000 SMEs in there registered. We have visitors 2 million. We have started this platform since 2018. Till date, we have actually approved 4,400 cases cases worth 400 over million, which is about averaging about 100,000 per case. Next. Okay, so we know the pain point of SMEs getting a loan, like what I said just now. All right, so this is where we came up with this platform called
I'm SME. All right, this is just to highlight that normally SMEs will take at least 25 hours to look for a loan. All right, next. Okay, this is our partners. We have 26 participating FIs. Most of the banks are in there, offering 78 products. We have alternate financiers like the P2P, the equity crowdfunding, as well as capacity building agencies like SEDA, InScan, MIA in there, as well as some of the other financiers like PUNB, Cradle, and Aspirasi in there. All right, do click into our platform and have a look at it. All right, next. So this is where we have about the developmental program. Like what I said just now, we help SMEs to understand the financial part as well as the market access advisory. These are the two key points that pain points that we notice SMEs face. Financial as well as going into what market and all that. Right, next. Okay, so these are some of the things that in the financial advisory that we do. All right, okay, next. Okay, this is where we have a lot of collaboration with AKPK. We do the SME financing part of MyKMP, whereby any loans that has been rejected and the SMEs are not happy with it, they can come to MyKMP at CGC. For as well as if home financing, if the SMEs are not happy with the loan rejections given by the bank, please approach MyKMP AKPK. All right, this is where you will have a better understanding of why your loan has been rejected. All right, next. Okay, this is our contact number. Please contact us at 03 for SME loans, 7880-0088. All right, so this is where, or you can email to us at mykmp@cgc.com.my for SME loans if you need more further understanding of why your loan has been rejected. Okay, last but not least, CGC is there to serve all the SMEs, and we have actually 16 branches nationwide. So if you need any help from CGC, don't bother just to call us or walk into our branches. We are there to serve you all SMEs. Thank you very much. Once again, thank you, Leong. Thank you. Thanks. Very useful tips. A little bit. I would say a lot of information in there, and I would strongly encourage our micro business friends to visit, seriously visit CGC's website, because a lot of good information is actually available in CGC's website, especially about that one-stop, that interesting one-stop loan portal you were talking about, IMSME. Yeah. So thanks a lot again, Leong. Sure, no worries, Thomas. Now, moving on to the final panelist for today, for the second segment, and for today, Coach Ira. In your capacity as an entrepreneur, what are some of the financial management challenges that you face? I know you probably may not face that many because you're a very successful entrepreneur, but for those that you do face, how do you overcome those challenges? Please share with our friends. Thank you. Okay, thank you, Thomas. Okay, but bear with me this time. This is going to be long. Okay, it's not a rant. Okay, but it's indeed the challenges is real for us, the SME and MSME. Okay, not some. I've got a few. Okay, the first challenge that I think some of the MSME and SME had the first time they enter business world, right, is first keeping personal and business funds separate. Okay, it's a business 101 lesson that some owner of SME choose to ignore. And it's common, okay? They normally think that, oh, I just want to test water, no need to have so many accounts. And the next thing you know, it's already been a year or two, okay? And by then, it's very hard to separate. So commingling business and personal funds is very risky practice. And it's going to make it very difficult to monitor cash flow and could ultimately damage the value of a company. And auditors will see this as a big red flag. Okay, the solution is very simple. Start by opening a business account at the very first step and use it to manage all the company related inflow and outflow, okay, including your own salary, which should be a set amount versus just like a land grab at the end of every month. Okay, second challenge I would say is definitely managing the cash flow. Cash flow is essential to small business survival. Okay, yet
many entrepreneurs struggle to pay the bills and pay themselves. And to be honest, sometimes I'm also struggling with this. Okay, so you are not alone. Okay, but we have to manage it. Okay, so the solution definitely proper budgeting and planning. Okay, proper budgeting and planning are critical to maintain cash flow. But even this won't always save you from stressing over bill, salary, marketing, operation costs, and etc. So when you do marketing, try to do split tests, okay, and optimize it slowly. The key is try to prioritize your marketing effort with efficiency in mind. Okay, spend your money where it works only, and reserve the rest for operating expenses and experimenting with other marketing methods. Also, keep a close eye on your money too. Okay, there may be areas you can skim to free up more funds. So unless an expense is absolutely critical or represent an investment with an expected return, cut it. Okay, in fact, do this exercise. See how lean you can run your business. You don't have to actually do it, but cut everything you can and see if you still feel you can run your business. Somewhere in between your leanest figure, right, and your current budget is a sweet spot that will allow you to be just as effective and leave fund left over to grow. Okay, the third challenge, you want to start or you want to grow your business, but you have little capital to do it. Okay, this is common. Okay, you have a great idea, but little money. The solution, there are many ways to earn funding. One of it through bank or financial institution like Tekun, Mara, Amanah, Itia, and other agencies like what Mr. Leong highlighted just now. Okay, I myself started with only 300 ringgit. Okay, 300 ringgit capital. So if you start with 1,000 or 2, you are in a way better standing than I was. And with this 300 ringgit initially, right, how do I go around with it? I start with whatever things I have on my hand. Okay, just one man show. I was the real CEO back then, chief of everything. Okay, and I literally do everything myself just from the dining table at home. I don't even have a workstation. Okay, and my store at home becomes my warehouse. Back then, it seems like to be impossible to even imagine having a business without a proper shop or office. Okay, but now it's become a norm to have a business from home. So that is good. And also, instead of trying to launch a multi-million ringgit business overnight, focus on your initial core customer. Okay, continually work to find new customer, of course, but consistently strive to be remarkable to those customers you already serve. Okay, because why? Word of mouth. Okay, word of mouth will spread and more customers will come looking for you. And as they do, develop system and business processes that allow you to delegate this task without sacrificing quality. Okay, and your business will grow slow and steady, and you'll be able to solve problems while they are still small. Okay, the first challenge, no safety net for unforeseen expenses. For example, COVID-19. Okay, COVID-19 is super unpredictable. For e-commerce, one time it makes the e-commerce boom like no full stop. Okay, but now when the economy reopens, it's slowing down. Okay, as the consumer priority has shifted to traveling and outdoor and so on. Okay, if you have spent too much on stock for this year-end sales, let's say 11/11 and 12/12, you might be in trouble. Okay, if you have overemployed staff, you will see your staff idling, doing nothing right now. And for industry like maybe retail, education, tourism, when COVID first hit us, when lockdown prolonged, it pushed you to the neck until only those who really fit can survive. Okay, these unforeseen expenses or event can derail any small business best laid plan, and it is real. Okay, we faced it. Okay, so the solution, beat this by paying attention to your cash flow needs and projection. Then make sure you have insurance and you have some financial reserve, or at least some emergency credit as a contingency fund. Okay, when times are good, put what you can into a saving account. Okay, and let it grow over time.
Okay, and the money will be accessible if you need to pull some back. So one advantage to a rainy day fund is that it can help you minimize your debt. Okay, and thereby also will reduce interest expenses, which lead us to our final challenge. Okay, how to improve your chance of getting a loan, okay, attracting an investor or otherwise accessing capital. The solution is, like mentioned by Mr. Leong and Mr. Renga, always on standby and have all the documentation prepared. Okay, have a business plan in writing, okay, and potentially a pitch deck maybe. Work toward your credit score and financial profiling. Make sure your cash flow, your P&L statement, your balance sheets are updated, accessible, and auditable. And finally, like Mr. Renga said earlier in the beginning, make your tax document readily available anytime. Okay, not once you get the profit in, but instead from year one. Okay, so you are ready whenever you need to pay. Or go to the platform mentioned by Mr. Lang just now, the CGC website, the MyKNP. That's a good starting as well. And finally, leverage with all the available funds that the government set for the MSME and SME. We have PSU to help the employers to reduce the salary burden. We have Penjana, we have Go E-commerce, we have Shop Malaysia Online Initiative, and we have the MDEC grant and so on to promote business to get digitalized and much more. Okay, so seize the opportunity and take control. And yeah, it's not a rant, okay, it's a challenge that I'm sharing with all of you guys. Okay, back to you, Thomas. Oh, thank you. Thank you very, sorry, I was muted again. Thank you very much again to you, Coach. I think from the passion, you make me want to perhaps leave my role here and try to become an entrepreneur. It sounds very fun and challenging. Lots of interesting things. Yeah, maybe I will contact you for a little bit more tips. But maybe just before we close, yeah, thank you to all the speakers. Really appreciate your time. Thank you very much. But I just want to try to summarize also the second segment a little bit on some of the key things that the three speakers have shared. I think first is Renga. Renga shared his 8 tips on how to improve his our financial literacy, including, I'm just sharing a bit how to find your mentor, how to seek professional help. And it's important to take a finance course, and there are so many free ones online now. And to most importantly, practice whatever that you have learned. And Leong, as usual, is a very positive person. He shared with us how lucky Malaysian SMEs are, which I fully agree with him, because there are so many institutions out there, from the public ones to the private ones, that offer loans. And if you are financially literate, you will stand a very high chance of securing that appropriate loan for your business. And Leon also shared about that amazing one-stop financing portal called IMSME. And if we need advisory to get secure our business loans, especially even when we get rejected, he also introduced us to that MyKNP advisory service, which is, I think, very, very useful. And I believe all these are available for free, I believe. Yeah. Yes, and, yes, free. Yeah, thank you. I mean, sure. It's free to us, but it's definitely a cost to CGC and to Leong. So thank you. Sure. And of course, Ira shared, I really thought Ira didn't have that many challenges since she's such a successful business entrepreneur, but it's good that she shared quite a number, and I like to just share some. So to recap some of the key things that she shared. First is to keep your accounts separate from your spouse's account. Sorry, Joe. I think what you meant was to keep the business and the personal account separate, right? Second is to manage your cash flow well, including cutting wherever you think you can cut to make your business leaner so that you can get that cash flow. Third, you also mentioned about how important, especially at the startup stage, to find capital from whatever limited resources that you have, to start small. And every one of us should expect to be a chief of everything, or COE. In Chinese, we call it one leg kick. The fourth is to have a safety net for unforeseen situations, emergency buffers to cater to unexpected situations like COVID, for example. But you will not know what the next COVID would be. COVID may be behind us, the bulk of it, but the next COVID will be coming. So be prepared. I think your next point was very good. Be prepared. Be prepared with all your business plans, your documents ready, so that when the opportunity strikes, you immediately can capitalize. And finally, rightly so,
to leverage on all the available government funds out there. So keep abreast of all the various initiatives that that's available for you and tap on it. Now, from the sharing today, I hope all our micro business friends can see that it's truly important to be financial literate to succeed in today's competitive business environment. And we at AKPK encourages all of you to improve your financial literacy by seeking financial education and advice from AKPK via our website, via our education portal called Power, and via our social media channels. We also have the Financial Education Network platform where you can increase your financial literacy. There are a lot of tools there that you can actually seek out. So I highly encourage all of you to, today's forum is just like an opener to introduce you to all the various free resources out there to help you grow your business. Now, before we end, may I please just invite our panelists to just have one last piece of advice for our micro business friends out there. Perhaps you all will have perhaps 1 minute each to share whatever last piece of advice that you may have. Maybe can I first invite Ranga, please? Oh, thanks, Thomas. Yeah, before I end, thank you so much for this awareness session and thanks for having me. And one last round to touch is pick your battle and make sure that whoever is your mentor, they are pick the correct mentor. Likewise, pick the correct financial. Likewise, pick the correct accountant. Don't go for the bogus accountants. Go to the proper accountants because only they could advise you in proper manner because they are regulated and monitored. So please go to the proper accountants, proper lawyers, proper doctors, proper professionals. So with that, thank you so much, Thomas. Thank you, Ranga, and Mr. Leong, sir. Yeah, I just want to say that, the past 1 year or so, a lot of the SMEs were badly hit. So I just want the SMEs to know that stay strong. We are coming out of it. And I think we will come out of it stronger. And the banks and all the financial institutions are always there to lend a supporting hand to you guys all. So please understand about your own financial literacy, understand your business well, then come to the banks. I'm sure many of the banks are willing to support you in your financial journey. All right, thanks. That's all I want to say. Terima kasih, Leong. Very inspirational. Thank you. Yeah, thanks. Coach Ira, we always leave it to the lady to the panelist session. Save the best for the last, yeah? Of course. Okay, my final takeaway is never stop learning. Okay, be as financially literate as you can be. The more you learn, the more you earn. Okay, so first invest in your own personal development. Start learning about financial education. Like Mr. Ranga said, get a mentor. Okay, attend Pocket Talk. Okay, it is free. There are a lot of other platforms, free resources. Shortcut your learning journey. Learn from other people's experience. Okay, then think about where you want to be 5 years from now. Can you get there without help? Even if you have to delay growth a bit, okay? If you do feel you need funding, be sure to consult an expert first, okay? So you can go to CGC, okay? And see if you can push your luck to get an appointment with our expert here, Mr. Leong, okay? To make sure you are not giving up too much of your business to get it before you decide, okay? Weigh your option, weigh your consequences, and how to decide. If you have the financial figure, if you know the financial bottom line, everything is on the table for you to decide already. And most importantly, always make sure you raise more money than you think you'll need. Okay, that's all for me. Thank you very much, Coach. Thank you. And to all our micro friends here, can you please join me to put your hands together to say thank you very much to all our 3 panelists for spending their time and sharing with us important tips to help us grow our business. Now, before I end our forum this afternoon, please be sure to participate in our pop-up quiz right after this session to be eligible for our amazing lucky draw prizes. And also, I'd like to invite everyone to join the next forum session today at 3 p.m. to 4 p.m. with the interesting topic, RM5 je mak,
Cukup ke mari didik anak secara santai di rumah? With that, thank you very much. Stay safe and all the best for your business. Thank you. Thank you. Thank you. Thanks. Assalamualaikum dan hai semua. Nama aku Naziha. Jadi hari ni bukanlah aku nak cerita pasal nama aku, tapi aku nak cakap berkaitan dengan my duit story. Akak, jomlah kita main. Sabar jap, biar akak habiskan cerita akak dulu. Jadi aku dibesarkan dalam keluarga yang sederhana. Aku ada 7 adik-beradik dan aku adalah anak bongsu. Kejap dulu aku ada adik ni. Oh okey, itu adik saudara aku. Hihi. Jadi sejak kecil aku diajar untuk menabung. Mak aku akan bagi aku duit belanja RM2 setiap hari. RM1 untuk sekolah kebahasaan dan RM1 untuk sekolah agama. Kadang tu mak aku bekalkan roti ke sekolah. Jadi duit belanja tu kadang-kadang aku tak guna pun, dan aku masukkan dalam tabung. Bila dah capai ratus-ratus tu, aku akan beritahu mak aku dan duit itu akan disimpan dalam bank. Oleh itu, menabung tu jadi satu perkara yang biasa bagi aku sampailah aku besar. Okey, itu kisah bermulanya aku menyimpannya. Kemudian, lepas aku habis SPM, aku ada banyak masa lapang sebelum aku dipanggil masuk ke mana-mana IPT. Jadi, aku gunakan masa tu untuk jana pendapatan sampingan. Hasil duit gaji yang aku dapat, aku simpan sebanyak 60% dan selebihnya aku gunakan untuk keperluan harian aku. Benda sama juga aku buat lepas habis matrik. Dan bila-bila ada cuti SEM kat universiti, selain daripada buat part time, aku juga jual beberapa hasil seni aku. Contoh kaligrafi, potret dan kitchen. Memandangkan aku peminat seni, jadi aku rasa ia adalah satu perkara yang menyeronokkan bila kita boleh jana pendapatan sampingan daripada minat itu sendiri. Terakhir sekali, aku nak kongsi berkaitan dengan cara pengurusan kewangan aku. Simpanan aku adalah secara berperingkat. Segala duit hasil aku menabung dan buat part time, aku simpan dalam 3 akaun bank yang berbeza. Setiap satu mempunyai fungsi yang tersendiri. Okay, bank pertama tu aku jadikan sebagai akaun simpanan kekal, di mana duit yang aku simpan dalam bank ni aku takkan sentuh. Dan simpanan ni penting untuk aku gunakan pada masa hadapan. Bank yang kedua aku jadikan sebagai akaun simpanan sementara. Untuk yang ini, aku akan pastikan sentiasa ada simpanan dalam akaun bank ni. Dan aku hanya akan guna simpanan aku sekiranya ada keperluan. Bank yang ketiga aku jadikan sebagai duit belanja aku untuk beli barang keperluan dan juga kehendak, bayar bil, sewa rumah dan sebagainya. Daripada situ, aku belajar urus kewanganku dengan baik dan syukur sampai sekarang aku tiada masalah kewangan yang kritikal walaupun terjejas dalam PKP disebabkan wabak COVID-19 ni. Oh ya, sebelum aku terlupa, aku juga ambil langkah berjaga-jaga dengan mendaftar insurans dengan takaful. Sekiranya berlaku sebarang kemalangan terhadap diri aku, insurans ni dapat membantu meringankan kos pembayaran perubatan dan sebagainya. Jadi, sebelum aku undur diri, aku nak pesan dan ingatkan kepada kita semua, duit ni tidak boleh beli ke segalanya, tapi dengan duit, segalanya boleh berubah jika tidak diurus dengan baik. Moga bermanfaat. Life is always full of surprises. I am Nisa, and this is my Do It story. I was in my 3rd year for my engineering degree. I only have 1 year left to finish my studies, and I can't wait to graduate. That has been my dream for the past 5 years. And the journey I went through was hard, mentally and financially. On 19th December 2019, I received an email that shook me to the core and changed my life entirely.
I was tired. Why now? Why me? I am sad and furious about it, but all of the sadness couldn't top the fear of telling my parents about it. I couldn't bear to see their faces, worried and scared that their daughter might not graduate. We never had any savings, and even if we have, the amount would be insufficient. I was so mad at myself because all this while I never saved any money. I was always spending my money carelessly, and at that moment I realized that my financial knowledge is zero, empty. Quitting my studies was never an option, so I took a break for a fair few months. After analyzing the situation, I chose to not give up. I discovered ways to generate my income. I was an active freelance MC in the past 2 years, so I've decided to conduct a workshop on public speaking. And it turned out that the feedbacks were amazing, and I've never been happier. I took some part-time jobs as a promoter. It was not much, but the salary helped a lot. Speaking of multitasking, I asked my friend to join me as partners to open a business. I started saving using a method of saving green money only. If I have any 5 ringgit, I will insert that note into my money box. Even though it seems everything is smooth sailing, I can't deny the moments where I was frightened, insecure, and vulnerable. I can't thank God enough for blessing me with my family and friends. And they always say, this too shall pass. I have learned on how to manage my money with the known 50-20-30 rule, popularized by Senator Elizabeth Warren, where I allocated 50% of my income to my needs, 20% to my savings, and 30% to my wants. Additional to that, I discovered about investing, unit trusts, bitcoins, and so much more. All in all, life doesn't always turn out the way we planned, but sometimes that's because what we planned wasn't supposed to be our life. Start saving now. You will thank yourself in the future. Thank you, and good luck. My name is Ain, and this is my great story. I'm a third-year degree student, and also I'm a mother. Having my baby was a turning point in my life. It was definitely the beginning of a new chapter for me. Raising a kid alone, one of the biggest issues was definitely financial stability. So I tried improving my financial status through a couple of ways. I even started a bakery, to support both me and my daughter. And before the pandemic and I was attending classes, the thing that I dreaded most was definitely being away from my baby. I became a single mother very soon after my daughter was born. And shortly after that, my aunt, who is a takaful agent, she suggested that I take an insurance plan for my daughter to cover her educational and medical expenses in case anything should happen. I was hesitant at first, but then she convinced me and I did it. When we were finally more financially stable, I decided to use up my savings and get a college degree. But unfortunately, a month before that, my daughter came down with a viral infection and she was admitted to the hospital. I spent sleepless nights taking care of her. I needed a lot of assistance to handle her at the hospital, and the medical bill was quite hefty as well. But throughout the whole thing, all I thought was, thank God I had the insurance. Because if it weren't for that, I would have to start from scratch again, saving up for college and maybe even delay my degree. So
that was one of the smartest decisions I've made in my life. It's been 3 years now since that happened. My daughter is now 5 years old and is healthier than ever. From time to time, I do still think about what happened before and often wonder where would I be right now in life if things went a different way. The insurance that I took is like a safety net, and it definitely lessened my headache thinking about her well-being while I'm away studying. God knows what would have happened to me if I didn't choose to protect my money years ago. I hope that through my story, it would spark an interest in learning more about financial management, like protecting your money in case of emergencies. Life doesn't always go as planned, so you need a backup. Save, earn, grow, and protect your money. Sediakan payung sebelum hujan. You'll thank me later. Hi, my name is Sarah. And this is Story. Bayangkan dalam tempoh 3 bulan, saya tak ada income langsung. Saya dah saving tak ada. Saya memang boros dan saya rasa waktu tu bisnes saya dah start lingkup dan saya rasa saya gagal. Hai, nama saya Muhammad Faik bin Isyamuddin dan ini kisah duit saya. Sebagai seorang mahasiswa, saya rasa duit yang mak ayah bagi memang tak cukup untuk tampung perbelanjaan saya. Walaupun saya dapat PTPTN, tapi cukup-cukup untuk bayar yuran college, yuran pengajian, makan minum, simple-simple tu boleh lah. Jadi cara saya nak dapat wang tambahan ialah dengan saya berniaga. Saya dah start berniaga ni daripada zaman saya sekolah lagi, sekolah menengah. Dan apa yang membuatkan saya start buat bisnes adalah sebab saya memang minat. Saya dah pernah jual handphone, saya dah pernah ada bakery, saya pernah jual burger tepi jalan dan sampai sekarang saya ada produk saya sendiri iaitu produk cermin. Nak dijadikan cerita, waktu tu hidup saya memang mewah. Saya berbelanja, saya tak fikir pun ke mana perginya duit saya dan saya akan dapatkan apa saja yang saya nak. Sebab saya rasa masa tu saya punya pendapatan ni boleh tampung saya punya perbelanjaan hidup. Memang saya rasa happy lah. Saya boros lah kiranya masa tu. Dalam bisnes ni of course ada naik turun dia. Sebelum zaman Covid tu, income saya dekat brownie saja dah cecah 20,000 sebulan. Masa tu dah memang maintain. Jadi start je PKP ni, semua jenis bisnes kena tutup, termasuklah saya punya bakery ni. Waktu tu saya dah memang hilang punca pendapatan saya. Yang saya dah dapat sebelum ni, saya rasa saya dah shock, hilang macam tu je. Bayangkan dalam tempoh 3 bulan, saya tak ada income langsung. Saya dah saving tak ada. Saya memang boros dan saya rasa waktu tu bisnes saya dah start lingkup dan saya rasa saya gagal. Waktu tu, saya dah mula sedar betapa pentingnya pengurusan kewangan ni. Walaupun PKP hanya 3 bulan, tapi dengan income 20,000, sepatutnya bisnes saya dah boleh bertahan untuk tempoh 5 ke hingga 6 bulan. Kat situ saya boleh nampak bahawa saya ni tak ada strategi, tak ada planning dalam pengurusan kewangan. Jadi saya tekad nak bina balik sebuah perniagaan hasil daripada kesilapan yang pernah saya buat sebelum ni. Produk yang saya nak keluarkan, saya nak cipta kelainan di mana produk ni belum lagi dapat tempat dalam pasaran. Saya nak jadi lain daripada yang lain. Sejak daripada tu, saya mula sedar sebenarnya PKP ni banyak beriktibar pada kita semua. Bukan saya seorang yang terjejas. Puluhan ribu orang kat luar sana hilang kerja, hilang sumber pendapatan mereka. Waktu tu saya fikir duit yang saya ada ni bukanlah semata untuk diri saya seorang diri. Dengan duit yang saya ada, saya nak ada tim saya sendiri dan saya nak besarkan perniagaan saya. Bila perniagaan saya ni dah cukup besar, dah stable, lebih ramai orang dapat jana pendapatan mereka bersama dengan saya. Best jugalah dapat jadi seorang dropship. Melalui perniagaan ini, saya dapat belajar banyak perkara, terutamanya bagaimana untuk menjana sumber kewangan tambahan. Selain itu, mempunyai perancangan terhadap pengurusan kewangan di mana saya boleh belajar untuk menyimpan. Sebagai seorang pelajar, sumber kewangan tersebut dapat saya gunakan bagi membiayai yuran pengajian saya di universiti. Okey, kali ni saya ada strategi dari segi pengurusan kewangan saya supaya hidup saya lepas ni lagi berstruktur. Tips dia, saya gunakan formula 50, 30 dan 20. Yang mana 50% tu adalah untuk keperluan atau komitmen wajib setiap bulan. Saya nak bayar sewa rumah, duit kereta, sara diri, 50% tu saya akan pakai. 30% ni lebih kepada kehendak ataupun kepuasan diri. Andai kata, kalau saya nak makan tempat best-best ataupun saya nak beli baju baru, saya akan guna 30% ni. 20% pula, ini yang paling penting. 20% tu saya akan bahagi kepada 3 aspek. Melabur, menyimpan dan melindung. Daripada aspek simpanan, 20% saya akan simpan dalam bank dan duit tu saya tak akan usik kecuali bagi urusan kecemasan atau situasi terdesak sahaja. Untuk aspek terakhir pula,
saya dah ambil insurans pelindungan diri. Perkara ini ramai orang anggap remeh. Mereka sebenarnya tak sedar sekiranya berlaku kecederaan pada diri yang merosakkan anggota badan kita akan dapat wang papasan. Kena ingat, malang tak berbau. Insurans inilah yang akan membantu kita. Kesimpulannya, apa yang saya dapat lihat dulu dan sekarang ialah perbezaan dari segi pengurusan kewangan saya yang kini lebih berstruktur. Saya dapat bezakan antara keperluan dan kemahuan untuk diri saya. Saya yakin dengan perniagaan saya ini, saya mampu bertahan dalam pasca pandemik COVID-19. Kerana apa? To acquire money requires valor. To keep money requires prudence. And to spend money well is an art. Saya Faid Isyamuddin dan inilah kisah duit saya. Nama aku Arif. Inilah kisah aku. Hidup ni taklah seindah yang aku sangka. Aku kehilangan ibu bapaku di usia muda. Namun, walaupun aku hilang segalanya, aku tidak boleh lupa. Aku masih mempunyai masa depan. Dari situ aku sedar, walaupun duit bukan segalanya, tapi segalanya memerlukan duit. Tanpa permulaan, aku tidak akan sampai ke mana-mana. Kerana perjalanan 1000 batu itu bermula dari satu langkah. Aku harus berubah dan mula menjana pendapatan aku. Aku mengambil upah berbagai jenis kerja kampung. Walaupun hasilnya tidak lumayan, namun aku yakin selagi mana aku mencuba dan terus berusaha, selagi itulah aku akan peroleh apa yang aku jati. Semua kerja keras ini memerlukan ketabahan, dan ketabahan memerlukan keyakinan. Keyakinan pula menentukan kejayaan, dan kejayaan pula akan menentukan kebahagiaan aku. Menyimpan amatlah penting untuk masa depan aku. Kalau aku tidak menjana untuk sumber pendapatan aku, macam mana aku nak menyimpan? Jadi, aku harus menjana. Hasil mengambil upah aku jadikan sebagai modal perniagaan atas talian. Alhamdulillah, dengan kerja keras yang berterusan, perniagaan aku berjalan dengan lancar. Di samping itu, aku juga harus bijak menguruskan wang aku. Jadi, aku membuat bajet bulanan supaya kewangan aku tidak tersasar. Selain itu, segala pendapatan yang aku peroleh, sebahagiannya aku simpan dahulu. Dan selebihnya lagi, aku asingkan mengikut keperluan aku. Tanpa pengurusan wang yang bijak, mencari duit itu seperti mengorek pasir. Manakala menggunakan wang itu seperti mencurah air ke tanah. Segala usaha keras yang aku tabur jadi sia-sia lah kan kalau aku tidak menyimpan dengan bijak. Jadi, kita haruslah bijak menguruskan wang kita. Menyimpan memanglah satu perkara yang bijak, tapi menyimpan di rumah bukanlah satu perkara yang bijak. Bermacam perkara boleh terjadi seperti kecurian, kebakaran. Kalau begitu, simpanlah di bank. Kerana menyimpan di bank ni bukan saja selamat, tapi duit kita pun boleh mengembang walaupun sedikit. Dalam kita membeli, ada dua kategori barang di pasaran. Yang pertama adalah keperluan, manakala yang kedua pula adalah kehendak. Keperluan ni adalah kepentingan asas yang kita perlukan untuk teruskan kehidupan. Manakala kehendak pula adalah keinginan membeli barang untuk hidup dengan lebih selesa dan mewah. Tipulah kalau aku cakap aku tak ada kemahuan. Tapi aku kenalah letakkan kemahuan aku tu di bawah tapak kaki aku untuk aku capai cita-cita aku. Aku percaya bila aku sudah stabil dan berjaya nanti, aku pasti dapat memenuhi keinginan aku tanpa risaukan masalah kewangan aku. Sebenarnya, dah lama aku terfikir untuk nak melabur dan melindungi wang aku. Sebab pelaburan ni dapat mengembangkan harta aku dengan lebih cepat. Manakala perlindungan pula dapat melindungi harta aku jika berlaku apa-apa kemalangan.
Alhamdulillah, pengurusan wang aku dan segala usaha aku telah membuahkan hasil yang begitu mantap. Apalah kita nak makan esok Itu hari kau punya interview macam mana? Interview aku tak pasti lah. Tak tahu lagi statusnya macam mana. Sampai sekarang lagi belum call. Kejap bang, kejap. Kejap bang. Pintu. Ya bang. Bos. Ramainya bang sekali bang semua dengan kayu apa semua. Kau nak jadi apa? 3 bulan dah tak bayar sewa rumah. Ha? Bang, bagi saya masa. Saya minta maaf bang. Bukan saya nak lambat-lambat nak bayarkan sewa rumah abang ni. Itu bukan masalah aku. Kau selesaikan masalah kau. Yang aku nak duit aku balik. Bos, ambil je lah barang ni bos. Hidup kita ni umpama roda. Ada kala kita berada di atas, ada kalanya kita berada di bawah. Inilah realiti kehidupan yang terpaksa kita hadapi. Bila duit tak ada, tempat berteduh pun hilang. Aku cuba pertahankan, tapi hanya ada satu je cara. Dengan membayar segalanya dengan mengumpul duit. Tak ada siapa yang jangka semakin kita dewasa, kita boleh membeli segalanya dengan duit apa yang kita mahu. Kalau tak kumpul, segalanya akan hilang. Aku tak boleh macam ni. Aku kena berubah. Aku kena mula mengumpul duit. Pertama sekali, aku kena pastikan aku berbelanja dengan betul. Aku kena mula berniaga. Itu saja buat masa ini cara yang paling mudah untuk jana duit sambil belajar ni. Aku kena mula mengambil mana-mana peluang pekerjaan yang ada. Aku kena buat kerja sambilan. Tak kisah walaupun panas atau memberi 1000 kepenatan, aku tetap berusaha sedaya upaya. Bila kita perlukan duit, segala urusan dipermudahkan. Kita tidak susahkan orang lain. Aku juga tidak lupa rezeki yang kita dapat perlu berkongsi bersama. Semaikan sikap mengumpul. Dengan itu, kita dapat membantu mereka yang lain.
Right now, I am successful. Right now, I am successful and built my own empire. Right now, I am successful and have the ability to create opportunities. Right now, I am successful and able to support my parents. Okay, thank you. Right now, I am successful and can finally utter the words, I made it. Along. Ya mak. Mak nak bagi tahu sikit ni. Sebenarnya ayah kamu tu dah berhenti kerja. Mak dengan ayah pun tengah pening ni. Macam mana nak tanggung kos pengajian kamu? Mak pun dah tak niaga dah. Tak apalah mak, nanti Along boleh cari kerja ke apa ke. Itu senang sikit It's time to stop relying on my parents. I need to grow up. I need to change now. But how? Alright, so first I need to create a mind map in order to see how I can reach my financial goals. First, I need to earn money. I need an active income and a passive income. And in this 21st century, where the internet is thriving and resources are abundant, I can look into stocks and be an affiliate marketer for my passive income. For an active income, I can just be an e-hailing driver and provide delivery services. Now, with all this hard-earned money, I need a way to manage and save it. There are 3 main expenses that I need to consider: my food and necessities, my wants, and my savings. So, I'll need to divide each of these expenses according to the highest priority. But first, I need to allocate 20% of my income at least for my savings, so I don't have the urge to spend it later on. 50% should go to my food and necessities, and 30% should go to my wants. Once I get the capital I need, I can start looking for ways to grow my money. But still one of the best. Looking at the course of Bitcoin, this is an opportunity for me to invest all of my money at its ask price before it gets any higher. It has the potential to become even more valuable. NANI?! I need to secure my money and have an emergency fund. That's what I need to have. To ensure financial security, I need to allocate at least 10% of my money from my needs to my emergency fund in case of any unpredictable events. And now, I need to have an investment policy where I have 2 separate accounts for personal and business needs. Okay, let me start again. First, I need to earn all of my lost capitals. Then, manage my gains and save it. One day, I will be successful. One day, I will be successful and build my own empire. One day, I will be successful and have the ability to create opportunities. One day, I will be successful and repay my parents' kindness. One day, you will be successful and honestly utter the words, I made it. This is my do it story. Now make yours. Huh? Okay, give me a coffee, man. I can't keep my hands to myself.
Nandini and wear the School of Accounting and Finance Club of Neelayans from Neelay University. So what are your desires and wants? Being a young adult definitely has loads of perks. You get to enjoy more freedom, lots of new stuff, as you're about to start your own new independent life. But it's also no escape from having loads of pressure, especially when dealing with things that you don't know much about, like finance. Having to see all your friends buy these new stuffs, it's tempting, right? Which might end up in you over-purchasing sometimes. So have you heard of the Malay proverb, "Ukur baju di badan sendiri"? It's a simple proverb, but many people fail to understand its true meaning. It actually means we should spend within our own needs and not just buy whatever we want. Most people, especially young adults like us, tend to buy of what we want instead of what we need. So why does that happen? Well, peer pressure is there, and that's kind of strong. Anything that you've seen maybe your classmates, study mates, friends, or even same age neighbors bought could likely influence you and trigger you to purchase it. But this will end up leaving an impact on your financial spending, and you might end up buying things that can be used towards saving for your own future. So how do we change this behavior and take charge of our personal finance? 4 tips and tricks that we are going to share with you so you can manage your money like a boss. First things first, prepare a budget. It can be physically or electronically, but this will definitely help keep track of your own purchases and even guide you on how much more you can save. By doing so, you can ensure that you are able to manage your money efficiently and effectively. Secondly, set a savings target. Similar to what you did in wanting to purchase something, apply the same method here. This time you will be challenging yourself to have a savings target for your own self that can benefit you in the future. Start by setting a small target and gradually increase this. It may seem hard and not really benefiting you right now, but it will definitely help you in the future, especially against uncertainties. Excel is to eliminate the bugs. Bugs in here mean unnecessary purchases. Upon doing the budget, make sure at the end of each month you're keeping track by checking what you spent, the trends, and observe whether you're able to achieve your savings goals or not. If yes, congratulations, and maintain your current purchasing style and keep observing it for future months' budgets so you can keep achieving your target. If no, it's okay, don't worry. Try to reduce your unnecessary purchases that you've already made and try to be humble when spending. The most important thing is you need to be able to recognize your needs from your wants. Don't go yet. Here's one last tip for you. Last but not least, keep going and never give up in achieving your savings target. After all, consistency is the key to succeeding. Welcome to #MyReadStory. My name is Siling and I'm from University Utara, Malaysia. Today I'm going to discuss with you about my money management. The first one is earn. As a full-time degree student, earn is a difficult part in money management, especially generating active income. For example, is a full-time student and she also do a full-time work from home job because all classes are announced to be online. This is her routine as a full-time student and full-time work from home employee. And turn out to be she's exhausted. She's not even focused in class and get a bad score in course assessment. At the same time, she's not doing well in her job too. So, the only active income that I'm able to generate is during my sand break. I put effort in Chari part-time job in Facebook, WhatsApp, and blah blah blah. And normally work as a promoter and work for 10 hours and get a 90 ringgit pay each day. And that's how I generate my active income during my sand break. You might say, why don't you earn some passive income from investment or anything else? Yep, you are right.
I have my passive income from my investment. I put part of my saving and part-time job pay in my unit trust portfolio regularly. Unit trust is suitable for people who, like me, have no investment knowledge, have no time to review a market investment, and have only little and small budget for investment. So basically, I will earn about 8% to 14% return per annum. I would say it's not a lot, but it's suitable to my risk appetite. Tips for investment! First, understand your risk appetite. Are you a risk taker, risk neutral, or risk averse? And then decide you want to invest your money in fixed deposit, stock, bond, unit trust, and so on. Secondly, establishing investment goal and determine the time frame for investment. Thirdly, learn investment from trusted people, senior, or authorized classes. Next, I will tell you about save. As a risk management student, I always be told that the earlier you start saving, the easier you accumulate your wealth, as your saving have plenty of time to earn interest for you. And that's why I always save what I earn instead of spend all of them. My saving goal is just simple and good. In my saving goal, I will plan what I really want, such as education, travel, settle loan, and purchase a house. I always using the time value money concept to know the present value or the future value, and I'm clear with how much should I earn and save to achieve my saving goal. For example, I want to travel after 3 years, and the travel package costs 2,500 ringgit, and I have returned 8% per annum from my investment. Therefore, the future value is 2,500 ringgit, rate of return is 8%, and the number of period is 3. Using the PV formula, what I need is 1,985 ringgit now, then only I have 2,500 after 3 years to travel. Time value money concept is too important for us to understand because 10 ringgit today is worth more than 10 ringgit promised in the future due to inflation. So, to learn about time value of money concept and save money now, otherwise we're going to run out of time. Lastly, I will be discuss about manage. I use 6 jar money management to manage my money. Basically, it split your money up into 6 different accounts, and you can set up your own different accounts such as necessity, saving, education, entertainment, sharing, and financial freedom. This management system is suitable for everyone because it's flexibility and also it emphasizes on habit that always ignored by most people. After I have my own 6 jar money management, I use money management apps to record my income and expenses. Because it's easy to use and also easy for me to track my expense and budget regularly. Come to the end of the video, I would like to say, live and learn. It's never too late to learn. You are responsible for your own money management. No excuse for it. Sudah bang, ambil barang apa banyak-banyak kat tu. PKP ni berjimat dah sama, tak duduk basiak sangat. Alah, sekali-sekala, bukannya selalu. Dari hang duk beletiak kat aku popek. Baik hampir buat ayak. Dah gah ni hang tahu. Sak, tu buat ayak tak? Pada. Nah. Bang, kopi yang ni. Aku buat kau. Ada masalah apa nak nyanyi bang? Cuba kita main. Dah semalam ni aku tengok hang macam tak okey. Masalah apa? Aku ni Azim kena buang kerja. Sebab tu aku tak ada mood. Apa? Kerja ni bang ada kat mana-mana bang. Rezeki Allah Ta'ala tu luas bang. Burung-burung ni ada juga rezeki mereka. Kita manusia ada juga rezeki kita bang. Banyak je peluang kerja yang kita boleh buat bang. Main dengan PKP ni, kerja apa yang kita boleh buat? Macam ni bang.
Apa kata kita teruskan warisan mak, kita buat kopi kampung. Macam mana? Hei, aku mana reti buat kopi kampung. Mak tak ajak aku dulu. Allah boleh abang. Mak dah ajak dah kat aku macam mana cara nak buat dah. Masa kat you dulu, mak dah ajak aku daripada A sampai Z. Kan? Lagi satu bang. Kita buat kopi kampung ni, kita boleh jana pendapatan kita bang. Kan? Orang kata apa? Benda ni dia akan jadi pendapatan aktif kita lah kan. Walaupun orang kata pendapatan kita tak tetap, at least kita ada usaha juga bang. Kan tak ada usaha dia. Kita boleh je promote kat Facebook, WhatsApp, Instagram, kan, Twitter. Ikut hang abang. Kan? Lusa juga kita start bang. Macam mana? Esok kita start. Aku setuju dengan hang. Esok kita start. Mantap. Lepas snap ni, promo ah. Malu wah. Lah, hang nak malu-malu buat apa bang? Kan hang promote je lah ni. Ni bang, lagi satu nak pesan kat hang bang. Lah ni hang dah kena ada matlamat kewangan hang bang. So aku boleh saja kat hang guna kaedah smart. S ni spesifik. Hang kena fokus kepada satu benda yang hang nak tu secara spesifik. Lepas tu M, measurable. Adakah matlamat hang tu boleh diukur bang? Kan. Lepas tu A, attainable. Boleh ke tak hang nak capai matlamat hang tu bang? Lepas tu R, realistic. Adakah hang boleh merealisasikan matlamat hang tu bang? Last sekali, time ni bang. Adakah matlamat hang tu boleh capai dalam masa yang tertentu bang? Lah ni hang dah ada matlamat bang? Ya, apa dah. Kira macam matlamat aku ni, aku nak buat satu kafe, toko kopi. Matlamat dah cun tu bang. So dah ni kita kena berjimat cermat lah bang. Ikut bajet. Sesuai ke tak dengan orang tu apa kedudukan kewangan kita lah ni. Kan. Berbelanja tu pula jangan ikut kehendak sangat. Kan. Memang kalau kita nak kira kehendak bang Fu, macam-macam nak beli bang. Kan. Habis dah duk beli tu. Amboi sakan oh. Dah. Jangan cakap banyak. Aku nak share. Order Azim, order masuk. Orang pakai duk order. Ramai juga pecinta kopi kampung. Itulah. Kan. Alhamdulillah lah orang kata rezeki kita bang. Kan. Lagi satu orang kata dalam berniaga ni kita kena yakin, lepas tu kita kena berani ambil risiko dalam berniaga. Satu hari nanti aku akan buka toko kopi aku sendiri. InsyaAllah bang, boleh bang. Hang nak buat kedai kopi ke, hang nak buka warung ke, kafe ke, ikut hang lah. Tapi kau nak besar, duit yang hang duk COD ni kalau boleh simpan elok bang. Hang bahagi, hang bajet elok mana ni. Tahu? Loh, nak pergi mana kau tu? Aku nak pergi simpan duit COD ni. Aku ada visi dan misi aku sendiri. Hang tahu? Jangan dia cakap banyak. Buka barang bang. Mantap. Ikut hang. Alhamdulillah, sesuatu kejayaan itu tidak akan datang secara bergolak. Kini, aku berjaya membuka sebuah toko kopi yang aku impikan. Apa? Saya kena buang kerja? Kenapa pula tuan? Kenapa tuan tak beri saya notis awal? Macam mana saya nak sara keluarga saya tuan? Ya, saya faham tuan. Sejak PKP ni, macam-macam terjadi dekat you. Aduh, macam mana ni? Aku kena buat sesuatu untuk tolong ayah aku ni. Aduh. Fikir Arif, fikir. Kejap.
perlu belikan kamera ni untuk aku, supaya aku dapat guna untuk mencuburi bidang media ini. Jadi, aku mesti gunakan kamera ni dengan sebaik mungkin. Video aku tak banyak, tapi aku akan tetap usaha untuk membantu ayahku. Don't kill my vibe, baby. I'm walking on the moon. Oh, oh. I'm walking on the moon. Don't kill my vibe, baby. I'm walking on the moon. Oh, oh. I'm walking on the moon. Walk with me. Don't kill my vibe, baby. I'm walking on the moon. Oh, oh. I'm walking on the moon. Don't kill my vibe, baby. I'm walking on the moon. Oh, oh. I'm walking on the moon. It smells so good right now. Korang mesti ingat ada apa-apa jadi kat hari kan? Hidup hari makin better sekarang. Alhamdulillah. Ingat, kalau nak berjaya, kita jangan cepat putus asa tau. Dan niat tu pun penting. Oh, satu lagi. Jangan lupa tahu simpan duit kawan-kawan. Kalau ada apa-apa terjadi, at least kita ada duit simpanan. Is the camera on yet? Oh, hello. My name is Jeevan and I am 20 years old. I am a full-time student studying in Inti College Subang, and this is my duit story. Growing up, I could say that I'm a privileged kid. I didn't have to worry about money that much. I always get what I wanted. If I want to buy something, I'll just ask my parents for money and they'll give it to me. For me, it kind of feels like money just grow from trees and easy to get. That made me didn't have any sense for my money until I fell sick 3 years ago. I had to go in and out of the hospital, get treatments and medication for almost 2 years, and my insurance only covers some parts of it. During that time, I was very worried my parents couldn't afford my medical bills, and I kind of resist my treatments. When my parents asked me what's wrong, I talked with my parents about my concerns and said that I could stop the treatments if they couldn't afford it. They told me not to worry about it, and they had something called an emergency fund. An emergency fund is a stash of cash saved for emergency situations like job loss, medical emergency, or home repairs. I sighed in relief when I heard about it. Imagine if my parents didn't save for emergency situations, I would have not been able to recover from my disease. That's when I know that it is important to save money and not to splurge on anything I like. I learned to pay myself first, which means that when I get my paycheck or pocket money, I save an amount of money before spending it. I made it a habit to save at least 40% of it. For example, if I get 500 ringgit allowance this month, I will save 40%, which is 200 ringgit of it, before I spend it on other things.
This method prevents you to accidentally spend too much and left a little to none at the end of the month as savings. Secondly, I also learned to save loose change. I got myself a money box, and at the end of every day, I will empty my pockets and put the loose change into the money box. These are my money box. It's not much now, but sedikit-dikit lama-lama jadi bukit. I think it will worth something at the end of the day. I am lucky to teach myself how to save before the COVID-19 pandemic hit us. My dad lost his job and my mother became the sole breadwinner of this family. Times are tough right now, and I lost some part of my income too. Luckily, with the money I saved, I was able to pay for my study materials such as textbooks and laptops without burdening my parents. With the current situation of the pandemic, we realize how important saving our money is. There's an idiom in Bahasa Melayu that goes, sediakan payung sebelum hujan. We will never know what will happen in the future, but we should always be prepared when the time comes. Thank you for listening to my speech. Bye-bye. Hi everyone, I come from a middle-class family. Not too rich, not too poor. I'm a daughter with divorced parents and a little brother. I wouldn't say I'm smart, but I did manage to graduate in high school. It was always my dream to follow the footsteps of my parents and pursue my studies in the overseas. Unfortunately, my parents didn't have enough money to cover the expenses for me. And this was all because of their irresponsibility to save money for my college education fund 10 years ago. 10 years. I was so upset and frustrated because in the first place, they were the ones who gave me so much hope to study in the overseas. But now, they're also the ones who crushed it. But I admit that I can't fully blame them, as I could have done better in my SPM. It seems that nowadays, 7 A's and 2 B's can't get you an overseas sponsorship anywhere. Since that incident, I realized how important it is to save money at a young age. So, after SPM, while waiting for an offer to pursue my studies, I took a part-time job as a hotel receptionist, and I managed to save up to 5,000 ringgit. I refrained myself from buying unnecessary items. Soon, I got an offer to pursue in foundation studies. So, I used some of my salary to pay off the tuition fees. A year later, I finally completed my foundation studies. While waiting for a degree offer during the COVID-19 pandemic, I started a few small businesses, such as selling handmade gift cards, chocolate gift boxes, and hand-drawn digital 2021 calendars. However, not much profit was made, but I guess that's the risk of doing business. Months later, I finally got a degree offer, and now currently having online classes as a university student. And since that, believe it or not, I got even more opportunities in earning money. I joined many kinds of competitions and always tried my best. It was such fun, finally making use of my passion to earn money. Every month, I discipline myself by putting aside 200 ringgit for my personal savings and unit trust investments. I save them for future needs, such as pursuing my masters in the overseas, emergency uses,
and for buying property in the future. As I get older, I learn more and more ways to be independent in earning and saving money. So to all of you people out there, I just want to say how important it is to save money at a young age. It's important for your future self and for your family. Although it's important to save every bit of your money, but hey, don't forget to reward yourself once a while. A woman named Kay struggles with her first job, so she decided to quit her engineering job. After that, she started to try finding a second job that she might be interested in, but she failed, as her dream is to be a baker. With the COVID-19 pandemic going on, she struggles to open her own bakery as she failed to borrow a loan from the bank. Moreover, she also struggles to support her family financially as she was the only child in the family. Meanwhile, her mother is diagnosed with third-stage cancer and her father is a retired taxi driver. Due to the pandemic and loan rejection from the bank, she decided to change her plan and start an online baking business on Instagram as a brand new business strategy compared with setting up a baking business in store to avoid financial risk if she failed her business. In addition, online business reduced labor and rental costs because delivery is available for customers. As time passes, her business is getting bigger, where she no longer has time to rest even during the weekend, and her business is even better during the Movement Control Order, MCO. This is because her family are her helping hands while she is baking breads at home. These reduces expenses compared with operating a business in store. As a result, her potential earnings are greater than her operating expenses as she gets to focus only on baking expenses more. In her marketing plan, she came out with many delicious options on the menu every week, which is one of the reasons why most customers love her bread meals. With the continuous customer support and sharing through social media like Instagram, more and more new customers get attracted by her beloved baking skills. With discipline and hard work, she was able to overcome it even during the difficult period. Now, she is able to support her family and her own living expenses. The bakery business and income she had earned had successfully met her needs and wants as her dream to become a baker came true, all thanks to her financial plans. With her hard work and determination, she is financially independent and is able to take care of her family and herself. The purpose of this story is to inform you all about the importance of earning, which means you must have an active income to pay off your living expenses. Everyone also should choose a job that is suitable with yourself. Besides, managing and saving your money is also significant in a financial plan to meet both your needs and wants so that you can purchase anything at any affordable price level. Hai, nama saya Gigi dan ini pula kawan saya. Hai, nama saya Kiki. Kami merupakan pelajar dari UTHM. Walaupun masih belajar, saya juga membuat kerja sambilan di supermarket sebagai cashier. Kini, saya bekerja sebagai ejen bagi produk kecantikan. Dengan cara inilah, saya boleh menjana pendapatan saya. Aunty Rose. Hai. Ini Aunty Rose. Dia merupakan seorang penulis. Dalam kata lain, Aunty Rose menjana pendapatan secara pasif. Mesti anda tertanya-tanyakan apa itu pendapatan pasif dan pekerjaan seperti Gigi pula digelar sebagai apa?
Pendapatan pasif merupakan pendapatan yang memerlukan usaha dahulu, yang berupaya untuk menjana pendapatan berterusan pada jangka masa panjang dan tidak memerlukan usaha yang berterusan untuk terus menjana pendapatan. Kebiasaannya, memulakannya memerlukan modal yang besar. Samalah seperti Aunty Rose. Dia merupakan seorang penulis novel. Sekiranya novel Aunty menarik dan berjaya memikat hati pembaca, royalti akan dibayar kepada Aunty berdasarkan jumlah buku yang terjual. Pendapatan Aunty akan berterusan selagi buku tersebut dicetak semula dan dijual di kedai-kedai buku. Manakala, pendapatan aktif pula merupakan pendapatan yang diterima dengan melakukan pekerjaan. Ia memerlukan usaha berterusan untuk mendapatkan hasil. Samalah seperti saya. Saya hanya akan diberi gaji berdasarkan masa dan hari saya bekerja. Sekiranya saya cuti atau berhenti, maka pendapatan saya juga akan turut terhenti. Kiki, jom kita pergi shopping. Gaji baru masuk ni. Tak nak. Jadi apa yang awak ingin lakukan dengan gaji tersebut? Saya akan menyimpan. Oh, macam menabung ke? Yap, saya akan bahagikan gaji yang saya dapat itu kepada beberapa kategori seperti menabung, kecemasan, keperluan dan untuk diri sendiri. Wah, banyaknya. Cuba awak jelaskan. Simpanan untuk tabung merupakan duit yang akan saya simpan di dalam bank. Kecemasan pula duit yang disimpan dan digunakan bila berlaku perkara yang tidak diingini, seperti yang sakit. Duit tersebut boleh digunakan untuk membeli ubat. Manakala keperluan pula merupakan duit yang digunakan untuk membeli dan membayar barang-barang keperluan setiap bulan, seperti membayar sewa rumah, bil air dan elektrik serta membeli makanan. Akhir sekali ialah duit disimpan untuk diri sendiri. Duit ini boleh digunakan untuk membeli barang seperti baju baru, kasut baru atau digunakan untuk percutian. Selain itu, menguruskan kewangan juga amat penting. Saya telah menguruskan kewangan saya mengikut peratusan keperluannya seperti 20% untuk simpanan di bank, 20% untuk kecemasan, 40% untuk keperluan dan selebihnya untuk diri sendiri. Ini akan mengelakkan saya daripada boros dalam berbelanja. Bukan itu sahaja, kita juga boleh menetapkan matlamat untuk menyimpan dan menguruskan kewangan secara berterusan dan mengikut keadaan semasa. Contohnya, matlamat awak pada 3 bulan akan datang, awak ingin ke taman tema air. Jadi, awak kena pastikan duit untuk diri sendiri pada setiap bulan tidak dihabiskan supaya awak boleh mempunyai kewangan yang cukup pada 3 bulan akan datang. Manakala yang dikatakan mengikut keadaan semasa pula adalah apabila menjelang peperiksaan akhir semester. Pada ketika ini, banyak buku yang ingin dibeli serta waktu untuk bekerja juga berkurang. Jadi, perjalanan untuk awak simpan bolehlah diubah mengikut keperluan. Saya masih kurang faham lah. Seperti peratusan daripada duit simpanan bank dan untuk diri sendiri boleh dikurangkan dan ditambah pada peratusan keperluan. Wah, hebatnya awak Kiki. Cici, awak pun boleh jadi hebat seperti saya. Awak hanya perlu belajar menyimpan dan mengurus duit awak dengan bijak. Jadi kawan-kawan, anda perlulah bijak dalam menguruskan keuangan anda. Bermula dengan menjana pendapatan seperti bekerja. Kemudian, menyimpan dan menguruskannya dengan baik supaya kelak anda mempunyai kewangan yang mencukupi untuk menampung masa depan anda. Jadi, marilah kita amalkan 3 langkah ini, iaitu menjana, menyimpan dan mengurus. So, this is our duit story. How about yours? Aku Anik, pelajar tahun akhir dan sekarang tengah praktikal. Hari-hari kena bangun pagi, bersiap. Yelah, sekarang dah kira kerja. Kalau datang kerja, dapat allowance. Dengan duit allowance tu jugalah macam-macam kena buat. Alamak, tak boleh datang kerja. Banyak lagi nak guna duit. Macam mana nak cari ni?
Oh ya ke? Alhamdulillah, terima kasih. Kalau ada apa-apa nanti nak bagi tahu Anik ya. Kalau boleh Ina nak minta tolong lagi, boleh ke? Boleh je, tak ada masalah pun. Nanti bagi Anik details. Okey Anik, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, banyak dah selesai. Siapa sangka duduk rumah pun boleh jana pendapatan. Dan yang ni Hello, Assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam abang. Ayah apa khabar? Sihat? Alhamdulillah sihat. Kau sihat ke? Kerja macam mana, okey tak? Alhamdulillah, abang sihat je. Cuma sekarang ni abang kerja dekat rumah. Okey lah tu. Kerja baik-baik. Kat rumah pun kerjalah kerja betul-betul kan? Okey Ayah. Ayah nanti cek bank account Ayah ya. Nak cek kenapa pula? Nak minta invoice account pula ni? Tak ada, abang ada bagi duit belanja sikit untuk Ayah dengan Umi. Tak payah. Simpan je duit tu untuk sendiri pakai. Buat apa nak bagi ayah pun? Ayah ada duit sendiri, tak apa. Tak payah sebab abang dah hasilkan siap-siap dah duit simpanan abang. Cuma yang lebih ni abang memang bagi Ayah dengan Umi. Okeylah. Terima kasih lah bang. Jaga diri tu, jaga kesihatan. Ayah nak keluar ni. Ayah nak keluar. Nanti apa-apa kau balik je lah. Okey Ayah. Ya? Assalamualaikum. Okey. Waalaikumsalam. Duit boleh cari. Sama ada bijak cari peluang atau tidak. Pertandingan video pendek My Duit Story. Peluang ni. Hello everyone, my name is Shri and I work as an investment banker. Born as an only child in 1991 to a loving mother and father in a quaint town of Kuala Perlis, which is the main port of the Perlis state and it is also the second largest town of the state. I had what most people would describe as an ordinary childhood. That was until the 1997 Asian financial crisis hit. My parents would change jobs very often. I had to move southward from state to state on an almost yearly basis. Even though I had to get accustomed to a new surrounding annually, I could tell at that time that my parents were trying their best to make ends meet. When I entered secondary school, I had already lived in 6 different states. I was getting more financially aware that what my parents were doing was not an easy task. I always admired them for their mental strength and perseverance when it came to providing for me. Don't worry about this. Make sure you eat properly and study hard, okay? Those were the words that I heard from my parents very often. It was at the age of 13 that I resolved to give my parents an easy life in the near future. My path in school was clear. I decided to take up commerce as my major stream in school. In my pursuit of a comfortable future for my parents, I felt that it was only right for me to be able in a field that dealt with money. By the time I graduated from secondary school, I had already lived in all of West Malaysia. This would be where I take another leap in life.
For my university placements, I had a choice to go to Labuan, Sabah or Sarawak. While the government does subsidize most of the studying costs, I had to live on my own for a while, which meant increased costs as I had to be away from my family. I eventually chose Sarawak, as Sarawak seemed to have a cheaper cost of living when compared to the 2 other states. After entering university, I worked part-time at various places whenever I felt I could juggle between studying and working for some extra pocket money. In my final year of university, I calculated that the amount of money I saved was enough to cover my expenses for the final remaining year. I told my parents that they didn't have to send me money for that final year. Even though it was just over the phone, I could hear my parents smiling at the news. Despite this, they continued to send me my allowance, which I choose not to indulge in unless absolutely necessary. When it was time for internship, I found out that I was allocated a slot in June Bank's Sabah branch. June Bank was and currently is Malaysia's premier choice for banking. So I was thrilled with the opportunity. Graduation day was finally here. I successfully completed my bachelor's in economics and I'm being offered a lucrative job by June Bank. The officials at June Bank were so impressed by my internship performance that they repeatedly asked me when I was graduating to formalize the hiring process. I told my parents about the news of the job along with the lucrative pay. There was a brief silence in the room. Then my parents smiled softly and congratulated me. My parents could finally rest. The amount of money I earned from my job would be more than enough to cover our monthly expenses. I was assigned to a June Bank branch in Sabah. While I was once again forced to move, this time things were very different. My parents were with me again and the future looked very bright. The years passed by and we lived our day-to-day lives without financial worries anymore. Debts were fully cleared and any extra money was going into a time deposit. I eventually saved up enough money to buy a house back in Perlis for my parents. I decided on a house because it was symbolic of our life so far. We had been moving from state to state for so long that we never really had a place to call home. Thinking about it, I'm very glad that a state of near poverty did not drive my parents to gamble what little money had left away in hopes for an easy solution. They put all their hopes in me and I'm happy to report that their investment in me has greatly paid off. Syah, kena tipu tu Syah. Tolong Syah, tolong. Saya cerita banyak. Aku nak duit. Tolonglah, aku nak duit. Dah ramai cerai aku. Sakit. Sebelah ni kau tengok mata aku. Tolonglah. Aku merayu dengan kau. Kau sabar. Kau relax. Duit tu aku garanti akan masuk. Kau sabar. Kau relax. Aku ada kereta mewah. Trust me Jan. I'll make you rich. Siapa lagi betul aku? Saya dah aku. Join je lah aku. Kali ini jalan yang terbaik untuk aku. Kau masuk 2,000. Aku dah sanggup lagi. Kau dapat 4,000. Tom! Oi Tom, kau kenapa? Macam-macam. Ni, cas yang dikenakan disebabkan kau hantar lewat. Dah, sekarang bayar. Tuan, minta maaf tuan. Saya tak ada duit sekarang ni tuan. Tunggu gaji hujung bulan boleh tuan? Kau ni. Itulah masalah yang aku selalu dengar daripada kau. Lain kali, simpan dulu sebelum belanja. Bukan kau belanja dulu baru simpan. Faham? Faham tuan. Tom. Tuan, tuan boleh tak ajar saya cara urus wangan secara lebih hemat? Kau sanggup luangkan masa dan komitmen untuk aku? Boleh tuan. Okey.
Okey, baiklah. Benda pertama yang perlu kau betulkan adalah mindset kau. Kau perlu pastikan kau ada pengurusan kewangan yang baik dalam jangka masa panjang dan juga waktu tempoh persaraan kau. Perkara yang seterusnya, kau perlu buat simpanan sekurang-kurangnya 3 hingga 6 bulan gaji. Kau perlu peruntukkan sama ada 5%, 10% ataupun 20% untuk simpanan dan pelaburan. Dengan ilmu kewangan yang mencukupi, matlamat kau untuk menyimpan akan lebih jelas. Dengan ilmu yang kau ada, kau perlu bezakan pula sama ada keperluan ataupun kemahuan. Tanpa keperluan, jangka hayat hidup kau akan berkurang. Sebagai contoh, makanan yang seimbang. Dan untuk kemahuan pula adalah perkara yang berlebihan yang menyebabkan jika kau layan, wang poket kau akan berkurang. Sebagai contoh, walaupun perut dah kenyang, tapi kau tetap nak makan makanan yang mahal. Dan perkara yang seterusnya, aku nak kau gunakan aplikasi percuma dalam smartphone untuk mencatat setiap perbelanjaan kau. Dan kau boleh baiki cara kau berbelanja. Tom. Ya, Tuan. Sini. Aku dah tetapkan appointment untuk kau berjumpa dengan financial consultant. Aku cadangkan kau ambil takaful. Takaful bagus untuk perlindungan kewangan kerana ia dilaburkan di tempat yang pasti, patuh syariah dan tiada syubhah. Okay, ni borang takaful. Sudah I explain kat you tentang takaful, okay? Dengan adanya takaful, kau akan terlindung daripada 3D, iaitu death, disease dan disable. Oh, macam tu, Tuan. Apa langkah seterusnya, Tuan? Just follow all the steps dan insyaAllah aku doakan kau berjaya. Baik, Tuan. Terima kasih, Tuan. Akhirnya, dengan ilmu kewangan yang telah dicurahkan, mengundi bukanlah jalan penyelesaian. Untuk masa hadapan, aku perlu bijak menyimpan, menguruskan kewangan, melabur pada tempat yang pasti dan yang paling penting, aku tidak akan terjebak dengan kancah financial scam lagi. Bukan sekali lagi. Aku tahu. And this is my big story. Assalamualaikum dan salam sejahtera warga negara Malaysia. Saya Asha Aziz. Dalam vlog kali ini saya nak kongsikan kepada anda tips yang saya praktikkan dalam menyimpan duit. Pertama, sediakan belanjawan setiap bulan. Belanjawan ni dapat bantu kita mengutamakan perbelanjaan yang wajib seperti pinjaman loan dan langganan. Dalam belanjawan ni, kita boleh bahagikan pendapatan kita kepada perbelanjaan dan simpanan. Pastikan simpanan yang dibuat sekurang-kurangnya 10% dari jumlah pendapatan yang kita terima setiap bulan. Kedua, rekod perbelanjaan kita setiap hari. Merekod perbelanjaan sangat penting untuk menentukan ke mana duit kita mengalir. Kebiasaannya kalau kita tak rekod, kita mungkin akan terlebih berbelanja dan akhir bulan, kita sendiri tak yakin ke mana duit kita pergi. Walaupun untuk secawan kopi, perbelanjaan kita dapat direkod di telefon bimbit dengan menggunakan aplikasi rekod kewangan ataupun di kertas atau buku kecil yang kita mudah nak bawa ke mana-mana sahaja. Pastikan setiap hari data-data perbelanjaan direkodkan tanpa ada satu pun yang bocor. Ketiga, buka akaun simpanan pelaburan dividen. Secara peribadi, saya merasakan akaun simpanan pelaburan sangat penting dan perlu ada pada setiap orang. Ini kerana akaun simpanan pelaburan memberikan kadar pulangan yang lebih tinggi berbanding akaun transaksi biasa. Selain menyimpan kosong, duit simpanan kita juga akan bertambah sekiranya kita menyimpan di akaun simpanan pelaburan. Keempat, jadilah pembeli yang bijak. Sebelum membeli belah, kita perlu membuat senarai barangan yang hendak dibeli. Ini untuk mengelakkan kita daripada terlupa dan membeli barangan yang tak sepatutnya. Jangan lupa untuk membuat perbandingan harga. Utamakan pembelian ketika jualan murah atau jualan gudang. Kan lebih jimat. Kelima, potong pembelanjaan yang tidak penting.
Sekiranya pembelanjaan kita terlalu tinggi, simpanan kita akan makin berkurang. Oleh itu, pembelanjaan seperti langganan hiburan boleh kita kurangkan. Contohnya langganan internet yang berlebihan ataupun langganan gym. Kelima-lima tips ni boleh dimulakan dari sekarang sekiranya kita mahu simpanan kita baik untuk masa depan kita. Ingat, simpanan yang baik pada masa kini dapat membantu kita di masa hadapan. Saya nak mula menyimpan daripada sekarang. Tiada siapa yang boleh larang untuk masa depan yang cemerlang, gemilang dan terbilang. Ikut tips, triks yang dikongsi supaya tak pening-pening nanti hidup ke depan lebih baik dan aman dari masa kini. Marilah kita menyimpan untuk masa depan, dapat banyak kebaikan, hidup pun terus aman. Ada story? Tak ada toy, tapi ada story. I was born in a low-income family. I have to work as a part-time waiter every day to pay for the university on my own. If I were rich, I'm sorry, Mr. Kao. Because MCO, we have decided to let you go. Today is your last day. Thank you very much. Hello, Mr. Teo. How can you achieve financial freedom at the age of 25? I have my financial goals since I was at the age like 17 to 18, and I have started planning at that time. I spent almost all my free time learning the stock market, learn how to invest, how to grow my money. Investment. Can I be like him? $20% return per month seems like too good to be true. But what if it's real? Just try for a little bit money. It shouldn't be a problem, right? Thank you for calling. Since that day, my life changed. I don't have to work anymore, but just receiving the high money return from the investment plan. Things seem to be better and better. Until one day... Where's my money? One friend she told me she earned a 20% return per month from her investment plan. Then she asked me whether to join and I see betul kah? She said, let's show you this transaction history. And I see, really betul atau
It is almost 1 year from that investment scam. I was so immature and always thinking of getting rich fast at that time. And that's why I will be trapped by the scammer. From that incident, I learned that there ain't no such thing as a free lunch. Now, I earn, save, manage, grow, and most importantly, protect my money properly. Whenever I think I'm deviating from my financial goals, I will watch this video I recorded right after I lost all my money in the investment scam. I will keep this in my mind as a lesson forever, and I will write a successful my doi story in the rest of my life. Tak ada doi, tapi ada story. International College Subang, and this is my Duit story. My story started beginning of last year after I finished my SPM exam and decided to start looking for a job to become more financially independent. I finally managed to get a part-time position nearby my place after a whole month of scouting for jobs. Thus then began the exhausting first steps of working. Some days were definitely tough, especially working in customer service. But finding solutions to the plights of customers is pretty rewarding, not gonna lie. I remember blowing my first pay on completely unnecessary stuff and realizing it a bit too late. Thus then began my journey of managing my income better. Like people say, money come, money go. Quickly I realized how I needed to start better managing my income if I wanted to achieve the goals I have set. Firstly, what I did was better organize my priorities and set my goals straight. Not gonna lie, I also needed to have a bit of a talk with myself to stop spending money unnecessarily. I had 3 main goals. Firstly, was to save enough money to help my parents pay off a few of my semesters. This seemed like the right thing to do, and I like the idea of me investing in my own future. Secondly, I wanted to have some pocket money for when I start college, cause these textbooks aren't cheap. And lastly, the way my mom brought me up, she always asked me to make sure I look out for my community as well. That's why I always set aside some money to buy provision for the underprivileged at least once every 2 months. Now usually my budget and my pay doesn't allow me much room to save each month. That is why I always try to work a few extra hours or on public holidays to earn that little bit extra money. This can get a little hard at times, but the money earned from those days allow me to save for the unforeseeable future. And as the saying goes, the art isn't in making money, but saving it. Thankfully, I've been able to abide by my set budget as well as manage my time between working and studying. Things can get a little hard at times, but just remember to always keep going forward and putting your best into everything. That's all from me today. Thank you for listening to my Do It story, and I hope everyone has a pleasant day ahead. Bye bye! And quickly I realized how I needed to start. Bruh. Assalamualaikum and hai semua. Nama aku Naziha. Jadi hari ni bukanlah aku nak cerita pasal nama aku, tapi aku nak cakap berkaitan dengan my duit story. Akak, jomlah kita main. Sabar jap, biar akak habiskan cerita akak dulu. Jadi aku dibesarkan dalam keluarga yang sederhana. Aku ada 7 adik-beradik dan aku adalah anak bongsu. Kejap dulu, aku ada adik ni. Oh okey, itu adik saudara aku. Hihi. Jadi sejak kecil aku diajar untuk menabung. Mak aku akan bagi aku duit belanja RM2 setiap hari. RM1 untuk sekolah kebahasaan dan RM1 untuk sekolah agama. Kadang tu mak aku bekalkan roti ke sekolah. Jadi duit belanja tu kadang-kadang aku tak guna pun, dan aku masukkan dalam tabung. Bila dah capai ratus-ratus tu, aku akan beritahu mak aku dan duit itu akan disimpan dalam bank. Oleh itu, menabung tu jadi satu perkara yang biasa bagi aku sampailah aku besar. Okey, itu kisah bermulanya aku menyimpan. Kemudian, lepas aku habis SPM,
aku ada banyak masa lapang sebelum aku dipanggil masuk ke mana-mana IPT. Jadi aku gunakan masa tu untuk jana pendapatan sampingan. Hasil duit gaji yang aku dapat, aku simpan sebanyak 60% dan selebihnya aku gunakan untuk keperluan harian aku. Benda sama juga aku buat lepas habis matrik. Dan bila-bila ada cuti SEM kat universiti, selain daripada buat part time, aku juga jual beberapa hasil seni aku. Contoh kaligrafi, potret dan kitchen. Memandangkan aku peminat seni, jadi aku rasa ia adalah satu perkara yang menyeronokkan bila kita boleh jana pendapatan sampingan daripada minat itu sendiri. Terakhir sekali, aku nak kongsi berkaitan dengan cara pengurusan kewangan aku. Simpanan aku adalah secara berperingkat. Segala duit hasil aku menabung dan buat part time, aku simpan dalam 3 akaun bank yang berbeza. Setiap satu mempunyai fungsi yang tersendiri. Bank pertama tu aku jadikan sebagai akaun simpanan kekal, di mana duit yang aku simpan dalam bank ni aku takkan sentuh. Dan simpanan ni penting untuk aku gunakan pada masa hadapan. Bank yang kedua aku jadikan sebagai akaun simpanan sementara. Untuk yang ini aku akan pastikan sentiasa ada simpanan dalam akaun bank ni. Dan aku hanya akan guna simpanan aku sekiranya ada keperluan. Bank yang ketiga aku jadikan sebagai duit belanja aku untuk beli barang keperluan dan juga kehendak, bayar bil, sewa rumah dan sebagainya. Daripada situ aku belajar urus kewanganku dengan baik dan syukur sampai sekarang aku tiada masalah kewangan yang kritikal walaupun terjejas dalam PKP disebabkan wabak COVID-19 ni. Oh ya, sebelum aku terlupa, aku juga ambil langkah berjaga-jaga dengan mendaftar insurans dengan takaful. Sekiranya berlaku sebarang kemalangan terhadap diri aku, insurans ni dapat membantu meringankan kos pembayaran perubatan dan sebagainya. Jadi sebelum aku undur diri, aku nak pesan dan ingatkan kepada kita semua, duit ni tidak boleh beli ke segalanya, tapi dengan duit segalanya boleh berubah jika tidak diurus dengan baik. Moga bermanfaat. Life is always full of surprises. I am Nisa, and this is my Do It story. I was in my 3rd year for my engineering degree. I only have 1 year left to finish my studies and I can't wait to graduate. That has been my dream for the past 5 years. And the journey I went through was hard, mentally and financially. On 19th December 2019, I received an email that shook me to the core and changed my life entirely. I was tired. Why now? Why me? I am sad and furious about it, but all of the sadness couldn't top the fear of telling my parents about it. I couldn't bear to see their faces, worried and scared that their daughter might not graduate. We never had any savings, and even if we have, the amount would be insufficient. I was so mad at myself because all this while I never saved any money. I was always spending my money carelessly, and at that moment I realized that my financial knowledge is zero, empty. Quitting my studies was never an option, so I took a break for a fair few months. After analyzing the situation, I chose to not give up. I discovered ways to generate my income. I was an active freelance MC in the past 2 years, so I've decided to conduct a workshop on public speaking. And it turned out that the feedbacks were amazing, and I've never been happier. I took some part-time jobs as a promoter. It was not much, but the salary helped a lot. Speaking of multitasking, I asked my friend to join me as partners to open a business. I started saving using a method of saving green money only. If I have any 5 ringgit, I will insert that note into my money box. Even though it seems everything is smooth sailing, I can't deny the moments where I was frightened, insecure, and vulnerable. I can't thank God enough
for blessing me with my family and friends. And they always say, this too shall pass. I have learned on how to manage my money with the known 50-20-30 rule, popularized by Senator Elizabeth Warren, where I allocated 50% of my income to my needs, 20% to my savings, and 30% to my wants. Additional to that, I discovered about investing, unit trusts, bitcoins, and so much more. All in all, life doesn't always turn out the way we planned, but sometimes that's because what we planned wasn't supposed to be our life. Start saving now. You will thank yourself in the future. Thank you, and good luck. Hi, my name is Ain, and this is my great story. I'm a third-year degree student, and also I'm a mother. Having my baby was a turning point in my life. It was definitely the beginning of a new chapter for me. Raising a kid alone, one of the biggest issues was definitely financial stability. So I tried improving my financial status through a couple of ways. I even started a bakery, to support both me and my daughter. And before the pandemic and I was attending classes, the thing that I dreaded most was definitely being away from my baby. I became a single mother very soon after my daughter was born. And shortly after that, my aunt, who is a takaful agent, she suggested that I take an insurance plan for my daughter to cover her educational and medical expenses in case anything should happen. I was hesitant at first, but then she convinced me and I did it. When we were finally more financially stable, I decided to use up my savings and get a college degree. But unfortunately, a month before that, my daughter came down with a viral infection and she was admitted to the hospital. I spent sleepless nights taking care of her. I needed a lot of assistance to handle her at the hospital, and the medical bill was quite hefty as well. But throughout the whole thing, all I thought was, thank God I had the insurance. Because if it weren't for that, I would have to start from scratch again, saving up for college and maybe even delay my degree. So that was one of the smartest decisions I've made in my life. It's been 3 years now since that happened. My daughter is now 5 years old and is healthier than ever. From time to time, I do still think about what happened before and often wonder where would I be right now in life if things went a different way. The insurance that I took is like a safety net, and it definitely lessened my headache thinking about her well-being while I'm away studying. God knows what would have happened to me if I didn't choose to protect my money years ago. I hope that through my story, it would spark an interest in learning more about financial management, like protecting your money in case of emergencies. Life doesn't always go as planned, so you need a backup. Save, earn, grow, and protect your money. Sikitkan payung sebelum hujan. You'll thank me later. Hi, my name is Ara. And this is Story. Bayangkan dalam tempoh 3 bulan, saya tak ada income langsung. Saya dah saving tak ada. Saya memang boros dan saya rasa waktu tu bisnes saya dah start lingkup dan saya rasa saya gagal. Hai, nama saya Muhammad Faid bin Isyamuddin dan ini kisah duit saya. Sebagai seorang mahasiswa, saya rasa duit yang mak ayah bagi memang tak cukup untuk tampung perbelanjaan saya. Walaupun saya dapat PTPTN, tapi cukup-cukup untuk bayar yuran kolej, yuran pengajian, makan, minum, simple-simple tu boleh lah. Jadi cara saya nak dapat wang tambahan ialah dengan saya meniaga. Saya dah start meniaga ni daripada zaman saya sekolah lagi, sekolah menengah. Dan apa yang membuatkan saya start buat bisnes adalah sebab saya memang minat.
saya dah pernah jual handphone, saya dah pernah ada bakery, saya pernah jual burger tepi jalan dan sampai sekarang saya ada produk saya sendiri iaitu produk cermin. Nak dijadikan cerita, waktu tu hidup saya memang mewah. Saya berbelanja, saya tak fikir pun ke mana perginya duit saya dan saya akan dapatkan apa saja yang saya nak. Sebab saya rasa masa tu saya punya pendapatan ni boleh tampung saya punya perbelanjaan hidup. Memang saya rasa happy lah. Saya boros lah kiranya masa tu. Dalam bisnes ni, of course ada naik turun dia. Sebelum zaman Covid tu, income saya dekat Brownie saja dah cecah 20,000 sebulan. Masa tu dah memang maintain. Jadi start je PKP ni, semua jenis bisnes kena tutup, termasuklah saya punya bakery ni. Waktu tu saya dah memang hilang punca pendapatan saya. Yang saya dah dapat sebelum ni, saya rasa saya dah shock, hilang macam tu je. Bayangkan dalam tempoh 3 bulan, saya tak ada income langsung. Saya dah saving tak ada. Saya memang boros dan saya rasa waktu tu bisnes saya dah start lingkup dan saya rasa saya gagal. Waktu tu saya dah mula sedar betapa pentingnya pengurusan kewangan ni. Walaupun PKP hanya 3 bulan, tapi dengan income 20,000, sepatutnya bisnes saya dah boleh bertahan untuk tempoh 5 ke hingga 6 bulan. Kat situ saya boleh nampak bahawa saya ni tak ada strategi, tak ada planning dalam pengurusan kewangan. Jadi saya tekad nak bina balik sebuah perniagaan hasil daripada kesilapan yang pernah saya buat sebelum ni. Produk yang saya nak keluarkan, saya nak cipta kelainan di mana produk ni belum lagi dapat tempat dalam pasaran. Saya nak jadi lain daripada yang lain. Sejak daripada tu, saya mula sedar sebenarnya PKP ni banyak beriktibar pada kita semua. Bukan saya seorang yang terjejas. Puluhan ribu orang kat luar sana hilang kerja, hilang semua pendapatan mereka. Waktu tu saya fikir, duit yang saya ada ni bukanlah semata untuk diri saya seorang diri. Dengan duit yang saya ada, saya nak ada tim saya sendiri dan saya nak besarkan perniagaan saya. Bila perniagaan saya ni dah cukup besar, dah stable, lebih ramai orang dapat jana pendapatan mereka bersama dengan saya. Best jugalah dapat jadi seorang dropship. Melalui perniagaan ini, saya dapat belajar banyak perkara, terutamanya bagaimana untuk menjana sumber kewangan tambahan. Selain itu, mempunyai perancangan terhadap pengurusan kewangan di mana saya boleh belajar untuk menyimpan. Sebagai seorang pelajar, sumber kewangan tersebut dapat saya gunakan bagi membiayai iuran pengajian saya di universiti. Okey, kali ni saya ada strategi dari segi pengurusan kewangan saya supaya hidup saya lepas ni lagi berstruktur. Tips dia, saya gunakan formula 50, 30 dan 20. Yang mana 50% tu adalah untuk keperluan atau komitmen wajib setiap bulan. Saya nak bayar sewa rumah, duit kereta, sara diri, 50% tu saya akan pakai. 30% ni lebih kepada kehendak ataupun kepuasan diri. Andai kata, kalau saya nak makan tempat best-best ataupun saya nak beli baju baru, saya akan guna 30% ni. 20% pula, ini yang paling penting. 20% tu saya akan bagi kepada 3 aspek. Melabur, menyimpan dan melindung. Daripada aspek simpanan, 20% saya akan simpan dalam bank dan duit tu saya tak akan usik kecuali bagi urusan kecemasan atau situasi terdesak sahaja. Untuk aspek terakhir pula, saya dah ambil insurans pelindungan diri. Perkara ini ramai orang agak remeh. Mereka sebenarnya tak sedar sekiranya berlaku kecederaan pada diri yang merosakkan anggota badan kita, kita akan dapat wang papasan. Kena ingat, malang tak berbau. Insurans inilah yang akan membantu kita. Kesimpulannya, apa yang saya dapat lihat dulu dan sekarang ialah perbezaan dari segi pengurusan kewangan saya yang kini lebih berstruktur. Saya dapat bezakan antara keperluan dan kemahuan untuk diri saya. Saya yakin dengan perniagaan saya ini, saya mampu bertahan dalam pasca pandemik COVID-19. Kerana apa? To acquire money requires valor. To keep money requires prudence. And to spend money well is an art. Saya Faid Isyamuddin dan inilah kisah duit saya. Nama aku Arif. Inilah kisah aku. Hidup ni taklah seindah yang aku sangka. Aku kehilangan ibu bapaku di usia muda. Namun, walaupun aku hilang segalanya, aku tidak boleh lupa. Aku masih mempunyai masa depan. Dari situ aku sedar, walaupun duit bukan segalanya, tapi segalanya memerlukan duit. Tanpa permulaan, aku tidak akan sampai ke mana-mana. Kerana perjalanan 1000 batu itu bermula dari satu langkah. Aku harus berubah dan mula menjana pendapatan aku. Aku mengambil upah berbagai jenis kerja kampung. Walaupun hasilnya tidak lumayan, namun aku yakin selagi mana aku mencuba dan terus berusaha, selagi itulah aku akan peroleh apa yang aku jati. Semua kerja keras ini memerlukan ketabahan dan ketabahan memerlukan keyakinan.
Keyakinan pula menentukan kejayaan, dan kejayaan pula akan menentukan kebahagiaan aku. Menyimpan amatlah penting untuk masa depan aku. Kalau aku tidak menjana untuk sumber pendapatan aku, macam mana aku nak menyimpan? Jadi, aku harus menjana. Hasil mengambil upah aku jadikan sebagai modal perniagaan atas talian. Alhamdulillah, dengan kerja keras yang berterusan, perniagaan aku berjalan dengan lancar. Di samping itu, aku juga harus bijak menguruskan wang aku. Jadi, aku membuat bajet bulanan supaya kewangan aku tidak tersasar. Selain itu, segala pendapatan yang aku peroleh, sebahagiannya aku simpan dahulu. Dan selebihnya lagi, aku asingkan mengikut keperluan aku. Tanpa pengurusan wang yang bijak, mencari duit itu seperti mengorek pasir. Manakala menggunakan wang itu seperti mencurah air ke tanah. Segala usaha keras yang aku tabur jadi sia-sia lah kan kalau aku tidak menyimpan dengan bijak. Jadi, kita haruslah bijak menguruskan wang kita. Menyimpan memanglah satu perkara yang bijak, tapi menyimpan di rumah bukanlah satu perkara yang bijak. Bermacam perkara boleh terjadi seperti kecurian, kebakaran. Kalau begitu, simpanlah di bank, kerana menyimpan di bank ni bukan saja selamat, tapi duit kita pun boleh mengembang walaupun sedikit. Dalam kita membeli, ada dua kategori barang di pasaran. Yang pertama adalah keperluan, manakala yang kedua pula adalah kehendak. Keperluan ni adalah kepentingan asas yang kita perlukan untuk teruskan kehidupan. Manakala kehendak pula adalah keinginan membeli barang untuk hidup dengan lebih selesa dan mewah. Tipulah kalau aku cakap aku tak ada kemahuan. Tapi aku kenalah letakkan kemahuan aku tu di bawah tapak kaki aku untuk aku capai cita-cita aku. Aku percaya bila aku sudah stabil dan berjaya nanti, aku pasti dapat memenuhi keinginan aku tanpa risaukan masalah kewangan aku. Sebenarnya, dah lama aku terfikir untuk nak melabur dan melindungi wang aku. Sebab pelaburan ni dapat mengembangkan harta aku dengan lebih cepat. Manakala perlindungan pula dapat melindungi harta aku jika berlaku apa-apa kemalangan. Alhamdulillah, pengurusan wang aku dan segala usaha aku telah membuahkan hasil yang begitu mantap. Apalah kita nak makan esok Itu hari kau punya interview macam mana? Interview aku tak pasti lah. Tak tahu lagi statusnya macam mana. Sampai sekarang lagi belum call. Kejap bang, kejap. Kejap bang Pintu. Ya bang. Bos. Ramainya bang sekali power semua dengan kayu apa semua. Kau nak jadi apa?
3 bulan dah tak bayar sewa rumah. Ha? Bang, bagi saya masa. Saya minta maaf bang. Bukan saya nak lambat-lambat nak bayarkan sewa rumah abang ni. Itu bukan masalah aku. Kau selesaikan masalah kau. Yang aku nak duit aku balik. Bos, ambil je lah barang ni bos. Hidup kita ni umpama roda. Ada kala kita berada di atas, ada kalanya kita berada di bawah. Inilah realiti kehidupan yang terpaksa kita hadapi. Bila duit tak ada, tempat berteduh pun hilang. Aku cuba pertahankan, tapi hanya ada satu je cara. Dengan membayar segalanya dengan mengumpul duit. Tak ada siapa yang jangka semakin kita dewasa, kita boleh membeli segalanya dengan duit apa yang kita mahu. Kalau tak kumpul, segalanya akan hilang. Aku tak boleh macam ni. Aku kena berubah. Aku kena mula mengumpul duit. Pertama sekali, aku kena pastikan aku berbelanja dengan betul. Aku kena mula berniaga. Itu saja buat masa ini cara yang paling mudah untuk jana duit sambil belajar ni. Aku kena mula mengambil mana-mana peluang pekerjaan yang ada. Aku kena buat kerja sambilan. Tak kisah walaupun panas atau memberi 1000 kepenatan, aku tetap berusaha sedaya upaya. Bila kita perlukan duit, segala urusan dipermudahkan. Kita tidak susahkan orang lain. Aku juga tidak lupa, rezeki yang kita dapat perlu berkongsi bersama. Semaikan sikap mengumpul. Dengan itu, kita dapat membantu mereka yang lain. Right now, I am successful. Right now, I am successful and built my own empire. Right now, I am successful and have the ability to create opportunities. Right now, I am successful and able to support my parents. Okay, thank you. Right now, I am successful and can finally utter the words, I made it. Halo. Ya mak. Mak nak bagi tahu sikit ni. Sebenarnya ayah kamu tu dah berhenti kerja. Mak dengan ayah pun tengah pening ni. Macam mana nak tanggung kos pengajian kamu? Mak pun dah tak niaga dah. Tak apalah mak, nanti Along boleh cari kerja ke apa. Itu senang sikit It's time to stop relying on my parents. I need to grow up. I need to change now. But how?
Alright, so first I need to create a mind map in order to see how I can reach my financial goals. First, I need to earn money. I need an active income and a passive income. And in this 21st century, where the internet is thriving and resources are abundant, I can look into stocks and be an affiliate marketer for my passive income. For an active income, I can just be an e-hailing driver and provide delivery services. Now, with all this hard-earned money, I need a way to manage and save it. There are 3 main expenses that I need to consider: my food and necessities, my wants, and my savings. So, I'll need to divide each of these expenses according to the highest priority. But first, I need to allocate 20% of my income at least for my savings, so I don't have the urge to spend it later on. 50% should go to my food and necessities, and 30% should go to my wants. Once I get the capital I need, I can start looking for ways to grow my money. But still one of the best. Looking at the course of Bitcoin, this is an opportunity for me to invest all of my money at its ask price before it gets any higher. It has the potential to become even more valuable. NANI?! I need to secure my money and have an emergency fund. That's what I need to have. To ensure financial security, I need to allocate at least 10% of my money from my needs to my emergency fund in case of any unpredictable events. And now, I need to have an investment policy where I have 2 separate accounts for personal and business means. Okay, let me start again. First, I need to earn all of my lost capitals. Then, manage my gains and save it. One day, I will be successful. One day, I will be successful and build my own empire. One day, I will be successful and have the ability to create opportunities. One day, I will be successful and repay my parents' kindness. One day, you will be successful and honestly utter the words, "I made it." This is my do it story. Now make yours. Huh? Okay, give me a coffee, man. I can't keep my hands to myself. Hi, I'm Nandini and we're the School of Accounting and Finance Club of the Lions from the University. So what are your desires and wants? Being a young adult definitely has loads of perks. You get to enjoy more freedom, lots of new stuff, as you're about to start your own new independent life. But it's also no escape from having loads of pressure, especially when dealing with things that you don't know much about, like finance. Having to see all your friends buy these new stuffs, it's tempting, right? Which might end up in you over-purchasing sometimes. So have you heard of the Malay proverb, "Ukur baju di badan sendiri"? It's a simple proverb, but many people fail to understand its true meaning. It actually means we should spend within our own needs and not just buy whatever we want. Most people, especially young adults like us, tend to buy of what we want instead of what we need. So why does that happen? Well, peer pressure is there, and that's kind of strong. Anything that you've seen maybe your classmates, study mates, friends, or even same age neighbors bought could likely influence you and trigger you to purchase it. But this will end up leaving an impact on your financial spending
and you might end up buying things that can be used towards saving for your own future. So how do we change this behavior and take charge of our personal finance? 4 tips and tricks that we are going to share with you so you can manage your money like a boss. First things first, prepare a budget. It can be physically or electronically, but this will definitely help keep track of your own purchases and even guide you on how much more you can save. By doing so, you can ensure that you are able to manage your money efficiently and effectively. Secondly, set a savings target. Similar to what you did in wanting to purchase something, apply the same method here. This time you will be challenging yourself to have a savings target for your own self that can benefit you in the future. Start by setting a small target and gradually increase this. It may seem hard and not really benefiting you right now, but it will definitely help you in the future, especially against uncertainties. Next step is to eliminate the bugs. Bugs in here mean unnecessary purchases. Upon doing the budget, make sure at the end of each month you're keeping track by checking what you spent, the trends, and observe whether you're able to achieve your savings goals or not. If yes, congratulations, and maintain your current purchasing style and keep observing it for future months' budgets so you can keep achieving your target. If no, it's okay, don't worry. Try to reduce your unnecessary purchases that you've already made and try to be humble when spending. The most important thing is you need to be able to recognize your needs from your wants. Don't go yet. Here's one last tip for you. Last but not least, keep going and never give up in achieving your savings target. After all, consistency is the key to succeeding. Welcome to #MyDuitStory. My name is Yiling and I'm from University Utara, Malaysia. Today I'm going to discuss with you about my money management. The first one is earn. As a full-time degree student, earn is a difficult part in money management, especially generating active income. For example, is a full-time student and she also do a full-time work from home job because all classes are announced to be online. This is her routine as a full-time student and full-time work from home employee. And turn out to be she's exhausted. She's not even focused in class and get a bad score in course assessment. At the same time, she's not doing well in her job too. So, the only active income that I'm able to generate is during my sem break. I put effort in cari part-time job in Facebook, WhatsApp, and blah blah blah. And normally work as a promoter and work for 10 hours and get a 90 ringgit pay each day. And that's how I generate my active income during my sem break. You might say, why don't you earn some passive income from investment or anything else? Yep, you are right. I have my passive income from my investment. I put part of my saving and part-time job pay in my unit trust portfolio regularly. Unit trust is suitable for people who, like me, have no investment knowledge, have no time to review on market investment, and have only little and small budget for investment. So basically, I will earn about 8% to 14% return per annum. I would say it's not a lot, but it's suitable to my risk appetite. Tips for investment! First, understand your risk appetite. Are you a risk taker, risk neutral, or risk averse? And then decide you want to invest your money in fixed deposit, stock, bond, unit trust, and so on. Secondly, establishing investment goal and determine the time frame for investment. Thirdly, learn investment from trusted people, senior or authorized classes. Next, I will tell you about save. As a risk management student, I always be told that the earlier you start saving, the easier you accumulate your wealth, as your saving have plenty of time to earn interest for you.
And that's why I always save what I earn instead of spend all of them. My saving goal is just simple and good. In my saving goal, I will plan what I really want, such as education, travel, settle loan, and purchase a house. I always using the time value money concept to know the present value or the future value, and I'm clear with how much should I earn and save to achieve my saving goal. For example, I want to travel after 3 years, and the travel package costs 2,500 ringgit, and I have returned 8% per annum from my investment. Therefore, the future value is 2,500 ringgit, rate of return is 8%, and the number of period is 3. Using the PV formula, what I need is 1,985 ringgit now, then only I have 2,500 after 3 years to travel. Time value money concept is too important for us to understand because 10 ringgit today is worth more than 10 ringgit promised in the future due to inflation. So, to learn about time value of money concept and save money now, otherwise we're going to run out of time. Lastly, I will be discuss about manage. I use 6 jar money management to manage my money. Basically, it split your money up into 6 different accounts, and you can set up your own different accounts such as necessity, saving, education, entertainment, sharing, and financial freedom. This management system is suitable for everyone because it's flexibility and also it emphasizes on habit that always ignored by most people. After I have my own 6 jar money management, I use money management apps to record my income and expenses because it's easy to use and also easy for me to track my expense and budget regularly. Come to the end of the video, I would like to say, live and learn. It's never too late to learn. You are responsible for your own money management. No excuse for it. Dah bang, ambil barang apa banyak-banyak kat tu. PKP ni berjimat dah sama, tak duduk basiak sangat. Alah, sekali-sekala, bukannya selalu. Dari hang duk beletiak kat aku popek. Baik hampir buat ayak. Daga ni hang tahu. Sak, pergi buat ayak nak. Pada. Nah. Dah weh bang, kopi hang weh. Aku buat kau. Ada masalah apa nak ni bang? Cuba kita main. Dah semalam ni aku tengok hang macam tak okey. Masalah apa? Aku ni Adin kena buang kerja. Sebab tu aku tak ada mood. Oh, kerja ni bang ada kat mana-mana bang. Rezeki Allah tu luas bang. Burung-burung ni ada juga rezeki depa. Kita manusia ada juga rezeki kita bang. Banyak je peluang kerja yang kita boleh buat bang. Main dengan PKP ni, kerja apa yang kita boleh buat? Macam ni bang. Apa kata kita teruskan warisan mak kita buat kopi kampung. Macam mana? Hei, aku mana reti buat kopi kampung. Mak tak ajak aku dulu. Allah boleh lah bang. Mak dah ajak dah kat aku macam mana cara nak buat dia. Masa kat you dulu, mak dah ajak aku daripada A sampai Z. Kan? Lagi satu bang. Kita buat kopi kampung ni, kita boleh jana pendapatan kita bang. Kan? Orang kata apa? Benda ni dia akan jadi pendapatan aktif kita lah kan. Walaupun orang kata pendapatan kita tak tetap, at least kita ada usaha juga bang. Kan tak ada usaha dia. Kita boleh je promote kat Facebook, WhatsApp, Instagram, kan, Twitter. Ikut hang abang. Kan? Lusa juga kita start bang. Macam mana? Esok kita start. Aku setuju dengan hang. Esok kita start. Mantap. Lepas snack ni, promo kan? Malu lah. Lah, hang nak malu-malu buat apa bang? Hang promote je lah ni. Ni bang, lagi satu nak pesan kat hang bang. Lah ni hang dah kena ada matlamat kewangan hang bang. So aku boleh saja kat hang guna kaedah smart.
S ni spesifik. Hang kena fokus kepada satu benda yang hang nak tu secara spesifik. Lepas tu M, measurable. Adakah matlamat hang tu boleh diukur tak? Kan? Lepas tu A, attainable. Boleh ke tak hang nak capai matlamat hang tu? Lepas tu R, realistic. Adakah hang boleh merealisasikan matlamat hang tu? Last sekali, time ni bang. Adakah matlamat hang tu boleh capai dalam masa yang tertentu bang? Lah ni hang dah ada matlamat bang? Apa dah? Kira macam matlamat aku ni, aku nak buat satu kafe, toko kopi. Matlamat dah cun tu bang. So lah ni, kita kena berjimat cermat lah bang. Ikut bajet. Sesuai ke tak dengan orang tu apa, kedudukan kewangan kita lah ni. Kan? Berbelanja tu pula jangan ikut kehendak sangat. Kan? Memang kalau kita nak kira kehendak bang Fu, macam-macam nak beli bang. Kan? Habis dah duk beli aku. Amboi, sakan oh. Dah. Jangan cakap banyak, aku nak share. Order Azim, order masuk. Orang pakai duk order. Ramai juga kita kopi kampung. Itulah. Kan? Alhamdulillah lah orang kata rezeki kita bang. Kan? Lagi satu orang kata dalam berniaga ni, kita kena yakin, lepas tu kita kena berani ambil risiko dalam berniaga. Satu hari nanti, aku akan buka toko kopi aku sendiri. InsyaAllah bang, boleh bang. Hang nak buat kedai kopi ke, hang nak buka warung ke, kafe ke, ikut hang lah. Tapi kau nak besar, duit yang hang duk COD ni, kalau boleh simpan elok bang. Hang bahagi, hang bajet elok mana ni. Tahu? Loh, nak pergi mana pula tu? Aku nak pergi simpan duit COD ni je. Aku ada visi dan misi aku sendiri. Hang tahu? Jangan ada cakap banyak. Buka barang-barang. Mantap. Ikut hang. Alhamdulillah, sesuatu kejayaan itu tidak akan datang secara bergolak. Kini, aku berjaya membuka sebuah toko kopi yang aku impikan. Apa? Saya kena buang kerja? Kenapa pula tuan? Kenapa tuan tak beri saya notis awal? Macam mana saya nak sara keluarga saya tuan? Ya, saya faham tuan. Sejak PKP ni, macam-macam terjadi dengannya. Aduh, macam mana ni? Aku kena buat sesuatu untuk tolong ayah aku ni. Aduh. Fikir Arif, fikir. Kejap. Arwah mak aku dulu belikan kamera ni untuk aku, supaya aku dapat guna.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita pada sesi webinar yang dianjurkan oleh FEN, iaitu bersempena dengan Bulan Literasi Kewangan 2021. Kenal tak Financial Education Network ni? Ni satu badan baru ya yang ditubuhkan untuk mengorganize, untuk menganjurkan, untuk mengkoordinatkan ilmu-ilmu pendidikan keuangan untuk rakyat Malaysia. Untuk hari ini saya Hazjun, mungkin saya boleh perkenalkan diri dulu. Nama saya Hazjun Hashim atau nama glamour saya Cik Jun. Mungkin ada sebelum ni yang mungkin dah temui saya di platform lain ya. Hari ni saya tukar sikit saya punya role daripada speaker kepada moderator lah hari ni. Hari ni panelis kita sangat-sangat hebat, yang dekat, yang sejauh-jauhnya daripada Mekah. Ini semua yang ternanti-nantikan. Macam saya kata tadi, webinar ini bersempena dengan Bulan Literasi Kewangan, anjuran Financial Education Network, bertujuan untuk memberi panduan dan pendidikan keuangan, membantu individu menguruskan keuangan. Individu ini bermula daripada kanak-kanak sekolah sampailah nak pencen besok. Jadi hari ini dalam masa yang mungkin tak berapa banyak, dalam 1 jam saja, saya harap kita dapat memanfaatkanlah ilmu-ilmu yang dikongsikan oleh pakar-pakar kita. Jadi kita tonton sekejap lagi sama-sama. Dia mencabar ni pukul 3 petang, mungkin mengantuk ya. Tetapi tak apa, saya percaya anda semua akan terhibur. Terhibur ni macam rancangan pula. Tetap dengan orang kata panelis yang sangat hebat. Tajuk kita petang ni, RM5 je mak, cukup ke? Itu soalan yang mungkin kita nak orang kata olah. Ini pergi mungkin dari perspektif anak-anak kita ya. Dulu mungkin 50 sen cukup. Sekarang cukup ke 50 sen? Memang tak cukup lah RM5 ya. Jadi hari ini kita nak cakap, kita nak berbincang mak bapak. Saya sendiri mak bapak. Macam mana kita memainkan peranan lah dalam memupuk pengetahuan tentang pengurusan keuangan dengan anak-anak kita ni. Ya, anak-anak kita dulu kita rasa anak-anak kita ni mungkin mak bapak susah, kita pun mungkin berjimat. Tapi sekarang ni mak bapak ni nampaknya mungkin dah ada gaji lebih sikit. Tak apalah, kesian ke anak, bagi lebih. So adakah itu cara yang sesuai kita bagi dekat anak kita? Kita akan kupas kejap lagi untuk bersama-sama kita mengupas, mengolah tajuk hari ini bersama-sama saya. 3 speaker, 3 panelis yang tak asing lagi. Yang pertamanya mungkin saya boleh perkenalkan. Tak apalah, tak perlu perkenalkan pun lagi sebenarnya. Yang berbahagia Datuk Dr. Haji Fasilah Kamsah. Pakar motivasi yang terkenal sejak kecil-kecil lagi pun semua saya dah kenal dia. Dengan Profesor tadi, Datuk, saya pernah bergambar daripada saya masa zaman-zaman sekolah ya. Tapi saya cakap apa, follower FB Pak Datuk ni punyalah banyak, 3.4 juta. Weh, tu dah dekat berapa persen penduduk Malaysia ni ya. Banyak juga akan menerbitkan buku-buku kalau tak silap 40 buah buku memfokuskan tips-tips merancang kejayaan dan psikologi diri, keluarga serta kanak-kanak. Kita punya panel kedua hari ini, ni pakar dalam bidang kanak-kanak juga. Bersama kita Profesor Dr. Muhammad Fazli Sabri, merupakan Dekan Fakulti Ekologi Manusia. Apa tu ekologi? Mungkin Dr. Prof boleh ceritakan pada kita ya, daripada Universiti Putra Malaysia. Beliau mempunyai ijazah Dr. Falsafah dalam Human Development dan Family. Khususan dia apa? Keuangan pengguna. Kita semua pengguna, jangan lupa kalau ada kad kredit, ada akaun, ada insurans, kita adalah pengguna keuangan ya. Juga merupakan pakar keuangan pengguna. Dia ada buku dia apa nama buku ni? Kit Bijak Wang, anak-anak bijak cerdik duit. Anak-anak kita ni pandai tak? Mungkin kira duit pandai, belanja pandai, simpan tak pandai. Hari ni kita nak dengar tips tu. Dan yang terakhir, kita punya panel hari ni non mai jauh. Daripada mana? Daripada Mekah. Saya teruja, saya sebenarnya Ustazah sangat-sangat berminat. Hari-hari ikut Ustazah punya live lah, mendengar kata ya. Dan merupakan pendakwah yang mungkin saya tak perlu cerita lagi. Ustazah pun 600 follower di FB-nya untuk hari ini. Kita nak cerita juga mungkin daripada perspektif wanita, ibu kan? Ibu dan kita daripada segi agama juga. Okey, tanpa membuang masa lah, sebab 1 jam je kita diberi, saya harap orang kata dapat belajar. Soalan pertama saya ni kepada Datuk. Datuk, kalau kita dululah, saya dulu mungkin pergi sekolah 50 sen, kira dah banyak. Zaman Datuk mungkin 10 sen, 20 sen kot Datuk ya.
Dan ustazah ni muda sikit daripada kita. Saya dengan Prof mungkin lebih kurang umur. Dengan Prof ustazah mungkin banyak, mungkin ustazah RM1, RM2 mungkin ya. Tapi anak-anak kita sekarang ni RM5. Berbalik pada tajuk kita, RM5 ni cukup tu sebenarnya. Mungkin Datuk boleh orang kata kongsi sikit bagaimana ibu bapa lah kita ni boleh memastikan anak-anak lebih memahami dan menghargai nilai wang itu sendiri. Silakan Datuk. Baik, terima kasih Cik Jun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Cik Jun dan sahabat-sahabat ahli panel, Profesor Dr. Muhammad Fazli Sobri dan juga Ustazah Asma Harun daripada Mekah. Dahsyat, ya, luar biasa. Nampak muka syurga dia. Alhamdulillah. So, soalan bagaimana yang mak bapak nak didik anak memahami tentang wang ni. Sebenarnya kita kena sedar. Hakikat yang pertama, semua anak unik, semua anak berbeza, semua anak tak sama. Jadi kita kena customize, kita kena kata orang tu sesuaikan pendekatan kita dalam didik anak ikut dia punya personality. Khatibun nasa ala qadri uqlihim. Berbicaralah kepada manusia ikut kadar akalnya. Jadi anak kita unik. Tapi yang prinsip asasnya, ini Tok Abah kena cakap, saya bahasakan dengan Tok Abah ya. Cik Jun, kita Cik Jun memang glamour lah, kita Tok Abah tak glamour ya. So Tok Abah kena ingatkan bahawa prinsip asas ialah mak bapa kena berubah sebelum anak-anak boleh berubah dari segi menghargai nilai wang ni. Kalau mak bapa selamba je ya, apa anak-anak dia bagi ya, RM5 je mak. Wah, RM5 tu untuk Grab je ya. Untuk naik. So yang ni RM10 ni untuk dan sebagainya. So prinsip asas mak bapa wajib berubah sebelum anak-anak boleh berubah. Jika mak bapa tak ubah dari segi dia punya kaedah penggunaan wang, menghargai wang, mak bapak sendiri tak agak, dan ramai mak bapak takut-takut termasuk Tok Abah lah ya, kalau bila dah silap sikit, maklumlah dengan cucu kadang-kadang ya, kita tak nak anak-anak atau cucu kita susah macam kita dulu. Betul. Waktu Tok Abah kecil 10 sen cukup. 10 sen cukup. Lepas tu 10 sen dapat nasi lemak memang besar, pinggan besar ya, air tak payah. Air pipe sekolah ya, pipe sekolah memang dah ada. Memang kita tadah aja, memang kat air kat pipe memang cukup. Zaman dulu bukan tahu kalorin ke apa ke, kita bantai saja. Sehat pun. Okey, itu satu. Yang keduanya tak dapat tidak. Ini pun sebab nampak wajah Ustazah Asma Harun ya, tak tahu ingatlah hakikat bahawa nak didik anak apa aspek pun ilmu kita nak didik kena doa and doa and doa and doa. Doa silahul mukmin. Jadi jangan kita berharapkan pada aku boleh didik anakku, aku profesor dalam bidang pendidikan kewangan kata Profesor Ustaz Fazli. Jangan tanpa doa, tanpa bantuan Allah yang mendidik kita, yang mengajar kita, yang bagi faham dan penghayatan dan berikan kata tu hidayah taufik. Hidayah tu boleh mudah sampai ya. Hidayah tu ilmu, pengetahuan, tapi taufik untuk menggerakkan anak bertindak sewajarnya, itu kita kena tak dapat dari Allah. Jadi dua. Yang ketiganya, ni dia. Dalam kita nak mendidik anak-anak kita menghargai kewangan ni, kita kena faham undang-undang minda. Ramai mak bapak bercakap dan nasihat-nasihat memang tak ada kesan langsung sebab rupanya Tok Abah buat kajian demikiannya sejak muda sampai ketua bangka ni, manusia berfikir, terutamanya anak-anak, berfikir dalam bentuk gambar. Kalau apa yang kita cakap, apa kita pesan, apa kita nasihat tak membentuk gambar yang jelas dalam kepala mereka, engkau kena berjimat nak, jangan membazir nak, jimat nak, jangan membazir. Itu kata-kata yang sangat cantik untuk orang dewasa, tapi kosong. Tak ada gambar untuk anak-anak kita. Kau kena berjimat. Jimat tu maksudnya apa? Ya, memang dia faham dari segi konsep, tapi dari segi amalannya anak berfikir pakai gambar. Ya, jadi kalau kita kata kau nak beli barang, kamu jangan ikut apa ndak aja, tapi perlu tak perlu. Perlu tak perlu. Itu jadi perlu tak? Yang kena jangan terus beli aja. Kamu kena bandingkan harga. Ini yang ini RM5, yang ini RM4.5. Benda yang sama. Yang ini RM3.70. Benar. Kalau beli banyak cara pukal, jadi kita kena didik anak kita. Fahami undang-undang sebab anak berfikir pakai gambar dan mereka bertindak ikut gambar. Ya, dalam yang terbentuk dalam kepala mereka. Contoh yang paling mudah ialah kita kamu kena belajar bersungguh-sungguh sayang, belajar bersungguh-sungguh. Ya, kamu jadi pandai macam Profesor Fazli, macam Ustazah Asma Harun ya, jadi pandai, dahlah comel pandai pula. Ya, tak ada maksud. Tapi kalau you kata ke anak, kalau kamu nak jadi pandai, masa belajar duduk kat kerusi. Ada gambar tak? Terbayang tak? Duduk kat kerusi. Kalau boleh menghadap kiblat sayang, menghadap kiblat. Duduk kat kerusi menghadap kiblat, senyum. Lepas tu angkat tangan,
doakan guru-guru supaya berkat ilmu, doakan kawan-kawan supaya malaikat aminkan dan malaikat doakan kita untuk berjaya. Nah, nampak? Duduk kat kerusi ada gambar, menghadap kiblat ada gambar, senyum ada gambar. Berbanding, kamu kena belajar sungguh-sungguh, belajar dengan motivasi, dengan inovasi, fikir cara globalisasi. Betul dia, semua si ya, Datuk ya. Waktu minum sasi, So, ramai orang terlupa hakikat bahawa nak mendidik anak kita, walaupun kita fokus kepada menghargai nilai wang, tapi ini umumnya kita kena faham bahawa ada benda yang asas, yang relevan untuk semua situasi. Ya, jadi faham bahawa anak-anak kita berfikir dalam bentuk gambar, pastikan nasihat, arahan dan bimbingan kita membentuk gambar. Itu sebabnya, bab kata peribahasa Cina, Confucius kata, apa saya dengar saya lupa, apa saya lihat saya ingat. Itu sebabnya Tok Abah sebut awal-awal tadi. Mak, bapak kena berubah. Dakwah bilhal. Kena berubah cara dia berbelanja, cara dia buat ikut listing. Bukannya ikut pantang ada sale. Ya, dan kadang beri yang membazir banyak sangat. Anak duk perhati saja. Apa saya dengar, saya lupa. Apa saya lihat, saya ingat. Itu sebabnya. Jadi kena ingat satu hakikat. Jangan beri apa yang anak mahukan saja. Yang apa dia nak kita bagi. Maklumlah kita dah ada kemampuan, ada separuh orang dah mampu, tetapi ingat ya, kata orang tu, beri mereka apa yang mereka perlu. Dan tu sebab kadang anak kadang minta yang bukan satu hari tu tak apa. Memang sedih lah. Baru berikan toy. Masa tu Ultraman dalam RM15 kot. Tapi dah janji RM15 kamu kena dapat satu toy, paling banyak pun satu toy satu bulan. Wah, dia dah menangis. Ni ikut perangai mak dia kan, menangis depan kedai tu. Ikut mak kan, menangis hentak-hentak kaki. Dan saya dah malu merah muka. Saya nak didik dia supaya ingat kena berjimat. Tapi datang pula seorang member. Pula. Dia kata, apalah Filah Kamsah ni. Benda RM15 pun kau berkira. Dah dia belikan. Dia belikan. Allah Akbar, dia sabotaj saya. Okey, Datuk, mana kata sekarang ni kalau boleh saya katakan ibu bapa tu kena tunjuk. Dia kena tak boleh setakat bercakap tetapi menunjukkan contoh lah. Tetapi setiap anak itu unik. Jadi kita punya pendekatan juga perlu berbeza. Berbeza-beza. Asalkan prinsip-prinsip yang kita tadi ada, kena tengok daripada kehendak versus keperluan tadilah. Terima kasih Datuk. Kita akan sampai itu topik menarik untuk kita ni. Cuma saya rasa sekarang kan anak-anak kalau tengok shilling pun mungkin dia orang tak berminat agaknya kan Datuk kan. Dia shilling ni tak ada nilai bu. Betul. Untuk pengetahuan Datuk kalau jatuh pun dia tak kutip. Dia tak kutip, betul. Sebab untuk pengetahuan Datuk, kalau kami di Bank Negara ni, salah satu kerja saya saya ni daripada Pulau Pinang, Bank Negara Pulau Pinang, kami menguruskan keuangan. Shilling-shilling ni, kami asyik keluar shilling. Duit shilling tu tak pernah masuk balik kepada kami. Sebab lelaki saya rasa mereka menyimpan duit ni dalam tabung, dia tak simpan dalam poket berat. So duit tu tidak dipakai, budak-budak mungkin tidak rasa benda tu bernilai lah, asyik simpan je macam tu. Okey, saya nak beralih soalan kepada Ustazah yang non jauh di sana. Ustazah mungkin juga boleh kongsilah kan apa pendekatan. Tadi pendekatan Datuk dah cerita, contoh kena ada. Tapi sekarang pendekatan ibu bapa itu dalam mendidik anak-anak mengenai duit tadi ya. Dan kalau katakan mungkin Ustazah boleh kongsikan daripada peranan ibu bapa itu sendiri dan mungkin daripada sudut Islam sikit. Okey. Auzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, subhanallah, pada hari Jumaat yang barakah Allah kumpulkan kita semua. Allah ya Jami' yang maha mengumpulkan pada hari yang mulia ini, mudah-mudahan Allah kumpulkan kita kembali di syurganya yang abadi. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Yang saya hormati Cik Jun, masya-Allah, yang sangat ceria, yang sangat proaktif, hyperaktif, semua ada. Semua aktif yang terketip, subhanallah. Dan yang kita sangat muliakan iaitu motivasi negara kita, motivator negara kita iaitu Datuk Dr. Haji Muhammad Fadilah Kamsah, subhanallah. Umur dah 70 kan? Ya, Abah kan? Betul. Abah. Saya ingat 80 Ustazah. Oh, masya-Allah. Tak baik. Tapi kan muka Tok Abah kita tak berubah daripada dulu sampai betul, sekarang. Kemungkinan masa dia muda pun muka dah tua kot. sebab ayat tu daripada dulu sekarang sampai sekarang tak berubah. Jika kita confuse juga tu kan. Adakah masa muda muka dah macam ni? Tapi memang Tok Abah kita orang yang
Selalu suka berkongsi ilmu, suka senyum, suka membahagiakan orang. Jadi Allah berikan kuat, sihat dan selalu awet muda. Amin. Masya Allah. Dan ada bersama kita Profesor Dr. Muhammad Fazli. Masya Allah, saya pun baru tengok profil beliau, orang yang sangat hebat. Dan buku tu insya Allah nanti saya nak cari, dan kalau ada rezeki buku itu sangat bagus, saya pun akan jadikan satu buku koleksi yang akan dijual di galeri. Sebab kita ada galeri kan. Baiklah, soalan tersebut saya ingat-ingat balik kan, masa kita kecil-kecil, selalu mak pesan, mak bagi duit belanja, lepas tu mak kata baki simpan. Kan? Okey, ambil ni, nanti baki simpan. Dan disebabkan pesanan tu bagus. Tapi kajian mendapati rakyat Malaysia memang gagal menyimpan. Sebab akhirnya tak ada baki. Lagi ada baki, lagi tu beli. Kan ada baki, beli kumpul ekor. Ada baki, sekian-sekian. Tetapi kalau ikut kaedah Islam, berdasarkan firman Allah, berdasarkan kisah Nabi Yusuf alaihissalam, simpan dulu. Subhanallah. Contoh kan, antara cara didikan kita pada anak-anak. Contoh kita bagi duit belanja RM3. Okey, simpan siap-siap dalam tabung. Maksudnya simpan dulu, baki baru belanja. Ayatnya ialah kita belanja diri sendiri dulu sebelum belanjakan duit pada orang lain. Dari segi satu konsep itulah. Masuk belanjakan diri sendiri, simpan itu adalah belanja untuk diri. Manakala kita beli kopok lekor, beli mi goreng, itu belanja untuk orang lain. Masa duit kita berpindah pada orang lain. Jadi kita ubah sikit konsep, menyimpan tu kita kata, contoh anak saya nama Atika jangan lupa belanja diri sendiri dulu. Baru dia tak rasa sayang. Jadi daripada duit belanja harian tersebut ataupun apa saja, simpan terlebih dahulu, baki baru belanja. Akhirnya kita akan dapati anak kita lagi banyak simpan daripada belanja. Bila kita tanya, beli apa tadi? Sikit kenyang ke? Okey. Sebab bagi dia nampak tabung itu belanja untuk diri sendiri. Subhanallah. Perkara ni kan sebab Cik Jun yang comel ni, dia kata minta, nama pun Ustazah kan. So kaitkan dengan menurut perspektif Islam, subhanallah. Mari sama-sama kita merujuk firman Allah berkenaan dengan simpanan ini dalam surah Yusuf ayat 47. Surah Yusuf ayat 47. Subhanallah, Allahu Akbar. Baiklah, kisahnya secara ringkas sebab kita ada 3 panel kan. Nabi Yusuf alaihissalam kan dia berkaitan dengan satu mimpi. Subhanallah. Mimpi mengenai 7 ekor lembu yang kurus makan 7 ekor lembu yang gemuk. Subhanallah. 7 ekor lembu yang kurus makan 7 ekor lembu yang gemuk. Sekejap. Subhanallah. Muhammad tadi ada. Ya betul. 7 ekor lembu yang gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus. Dan mimpi tersebut juga menunjukkan 7 tangkai bijirin yang hijau dan 7 tangkai bijirin yang kering. Ketika menafsir mimpi ini, Nabi Yusuf alaihissalam dalam surah Yusuf ayat 47 menyebutkan bahawa hendaklah kamu menanam bersungguh-sungguh selama 7 tahun berturut-turut. Kemudian apa yang diketam biarkan pada tangkai-tangkainya kecuali sedikit yang kamu jadikan makanan. Subhanallah. Begitulah sepatutnya, dan kita tahu peristiwa ini adalah kerajaan Mesir disaran untuk menanam bersungguh-sungguh selama 7 tahun kerana selepas itu berlakunya musim kemarau yang panjang. Subhanallah. Itu perkaitan kita menunjukkan dalam Al-Quran dan firman Allah menggambarkan pentingnya simpan dulu untuk masa hadapan. Sebab sekarang ni kan Cik Jun atau Abah, Prof, kadang-kadang ayat kita ni yang telah membuatkan orang ni kurang menyimpan. Alah, duit ada hari ni belanja, rezeki Allah dah tetapkan dah pun, akan datang tu sekian-sekian. Tetapi Islam menyarankan berbeza. Subhanallah. Dan saya nak sarankan kepada ibu ayah, kita buat 3 tabung. 3 tabung dalam mendidik anak-anak. Pertama, tabung untuk jangka masa panjang. Yang kedua, tabung untuk belanja dia. Yang ketiga, tabung derma. Subhanallah. Baiklah. Dan kita sebagai ibu bapa nak suruh anak ni seronok menabung, kita beli tabung dan kita bawa pergi kedai tabung yang dia pilih. Yang dia rasa seronok. Kenapa 3 tabung ni? Tabung yang pertama, jangka masa panjang dia tak boleh keluarkan. Mungkin kita kata selepas 5 tahun ke, selepas 10 tahun ke, selepas 2 tahun, malaikat urgent sangat baru dia boleh keluarkan. Tabung yang kedua untuk belanja, itu boleh untuk jangka masa pendek. Subhanallah, dia boleh guna tiba-tiba dalam 2 minggu nak beli kan. Sebulan dia nak beli something, yang tu dia boleh ambil. Lepas tu tabung yang ketiga itu tabung derma. Masya Allah, ini kita kena bagi perspektif
kepada anak kita, tabung yang paling berharga di antara 3 ni adalah tabung yang ketiga, derma. Sebab bila kamu masuk dalam tabung derma ini, walaupun sikit, RM1, dia mungkin jadi 1000 di sisi Allah. Dia mungkin sekian. Dan tabung tu lah bila dia cerita pada kita. Umi ada kawan tu kan, tudung dia kan, macam anak saya ceritalah, kecil sangat, rupanya dia tak mampu nak beli. Okey, jom kita tengok dalam tabung derma. Dia pun hadiahkan tudung kepada ni. Jadi dia tak terasa yang dia ambil duit tu daripada tabung belanja dia. Tak ambil daripada tabung ni, tapi dia ambil daripada tabung yang dia memang dah allocate siap-siap untuk derma. Subhanallah. Muslimin muslimat, sahabat-sahabat sekalian, bila kita sediakan tabung, kita kena fikirkan bagaimana nak ada duit dalam tabung. Masya Allah. Antara kaedah, saya cerita kawan saya, dia buat pada anak dia, setiap juzuk Al-Quran ada RM10. Anak dia nak selalu baca Al-Quran sebab bila sampai 5 juzuk dapat RM50. Dia siap susun duit tu dalam Al-Quran anak dia. Memang dari sudut kita nampak, tak elok lah anak tu ngaji sebab nak duit. Tetapi sebenarnya subhanallah, Allah Subhanahu Taala dengan kita sebagai hamba pun, bukan Allah buat sesuatu dapat pahala tapi benda tak nampak. Maksudnya kaedah memberi ganjaran ni, ia bukan salah pun dari sudut Islam. Bahkan lama-lama, mula-mula anak tu, dia nak kejar bacaan tu sebab nak duit, lama-lama dia akan seronok dengan Al-Quran. Sampai masa, Umi tak apalah Umi, tak payahlah bagi duit, memang suka baca Quran. Jadi subhanallah, bila habis 30 juzuk, dia dapat berapa? Dan ada juga yang naikkan, bila juzuk dah banyak, dia naikkan nilai tu. Jadi anak tu tak sabar nak pergi sampai juzuk yang ditarget tu. Dan juga kita boleh create lah dengan kerja-kerja rumah. Okey, kalau buat kerja ni konsisten ni berapa-berapa. Sebab bukan tabung saja, kita sediakan juga plan untuk mengisi tabung tersebut. Subhanallah. Okey, sekadar itu lebih dahulu. Suka dengar Ustazah cakap. Ni konsep baru saya belajar ni. Kena untuk menggalakkan anak-anak kita membaca Quran ni. Betul, memang payah sebenarnya nak suruh anak-anak kita ni baca Quran. Satu konsep yang saya rasa mungkin kita boleh menggalakkan lah untuk menggalak. Tapi saya suka juga, betul, kita sebenarnya kena simpan dulu. Tapi konsep orang memang terbalik, dah habis memang tak ada baki lah kan Ustazah. Kalau tengok-tengok dah dapat gaji, besok 2 hari sebenarnya dah habis. Tolak, dah habis. So memangkah tak menyimpan. Jadi sebenarnya kita menyimpan ni untuk, satu memang kita katalah kalau ikut AKPK, dia ada untuk kecemasan, untuk masa panjang macam Ustazah kata tadi. Jadi memang kita kena bayar diri kita dululah. Dah lah kita pernah bekerja tapi kita tak dapat apa-apa. Jadi konsep tu simpan, bayar dulu kepada kita. Kan tabung tadi ada 3. Tabung apa? Jangka masa panjang. Belanja diri, betul juga sebab anak-anak ni pun suka berbelanja. Kalau anak saya tu sekejap lagi minta duit, nak beli apa? Beli online. Beli apa tak apa-apa yang dibelinya tu kan. Tapi kita pun sekarang sebab mungkin duit tak nampak, kita duk pakai online je, e-pay. Betul. Suka hati aja bagi duit. Bagi kan, kita tak nampak. Dan rasa pelaburan, ya betul. Ustaz kata tadi, derma pelaburan akhirat. Itu secara tak langsung kita menggalakkan anak kita belajar menderma. Sebenarnya kita cerita untuk long term, mungkin tak nampak sekarang, inilah pelaburan akhirat kita. Tadi itu pasal anak-anak. So tadi Prof merupakan, kata tadi yang membuat research, membuat kajian mengenai anak-anak. Prof, mungkin Prof boleh ceritalah kan, berdasarkan mungkin ada kajian-kajian orang kata bagaimana pengetahuan keuangan yang dapat dipupuk sejak lagi kecil ni dapat membantu anak-anak kita ni membuat keputusan dan bertanggungjawab mengenai keuangan mereka ni. Mungkin Prof boleh gunakan fakta-fakta yang ada lah berdasarkan kajian-kajian tadi. Sila. Terima kasih Cik Jun yang comel-otel. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Yang bahagia Datuk Dr. Haji Muhammad Kamsah dan juga Ustazah Asma Harun. Alhamdulillah. Saya pun sebenarnya teruja Cik Jun bila ada bersama-sama dengan orang yang hebat-hebat ni. Walaupun kita tak hebat, kita pun cubalah insya-Allah jadi orang yang hebat ya. Jadi saya seronoklah bila Ustazah tadi tu gunakan konsep yang dia kata bayar pada kita diri dulu. Dalam orang Jawa kata Datuk ya, pay yourself first konsepnya Datuk. Maknanya simpan baru belanja. Alright. Jadi insya-Allah saya nak mula dulu perbincangan kita pada petang yang berbahagia ini dengan satu quote. Ini quote daripada kawan baik saya ya, Puan Jun, Datuk dan juga Ustazah, orang Jawa. InsyaAllah namanya Alan Greenspan. Siapa Alan Greenspan ni? Alan Greenspan adalah merupakan former Chair Federal Reserve US. Ataupun kalau di Malaysia ni saya ingat dia lebih kurang macam Governor Bank Negara lah. So apa yang beliau nyatakan? So beliau menyatakan bahawa the number one problem in today's generation and economy is the lack of financial literacy. Yang ni Datuk kena translate lah, bantu saya bahasa Jawa ni Datuk ya.
Secara umumnya lah menyatakan bahawa apa permasalahan yang berlaku dalam generasi dan juga ekonomi sekarang adalah disebabkan oleh kurangnya literasi kewangan ataupun mungkin dalam bahasa Terengganu kita Ustazah ya, tak cakna kewangan. Betul Ustazah? Tak cakna ya? Betul. Alright, tak cakna tak ambil tahu berat dan saya nak juga nak memetik satu yang kita dari segi pembinaan negara bangsa, Rom tidak dibina dalam masa sehari, dan satu yang saya rasa sangat-sangat menarik untuk dikongsikan bersama tuan-tuan puan adalah satu daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jika kamu hendak melihat masa depan sebuah negara, maka lihatlah pemuda-pemudinya pada hari ini. Dan satu yang saya rasa juga sangat-sangat menarik untuk dikongsikan adalah seorang sarjana juga pemikir Islam yang sangat-sangat tersohor pada masa kini, iaitu Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi. Apa beliau kata? Beliau kata apabila kita hendak melihat wajah negara pada masa hadapan, lihatlah generasi mudanya pada hari ini. Sekiranya golongan muda pada hari ini adalah kalangan orang yang berakhlak dan berhemah tinggi, tentunya negara kita akan datang adalah sebuah negara yang aman makmur. Tetapi adalah keadaan sebaliknya. Bersedialah dengan kemungkinan buruk yang akan berlaku. Ini jelas menunjukkan bahawa apa kepentingan untuk melahirkan generasi anak-anak yang kita kata baik akhlak dan tingkah lakunya, termasuk daripada aspek kewangan. Sebab apa Cik Jun, Datuk dan juga Ustazah, apa yang dipelajari semasa kecil tadi tu akan terbawa semasa kita besar ni. Contohlah ya, kalau dari kecil kita ajar anak tidak berdisiplin dalam seorang pengurusan kewangan, sudah tentu besar nanti apa yang akan jadi? Dia akan jadi orang yang boros dan juga jadi orang yang suka membazir. Kalaulah kita ajar bagaimana untuk memperoleh wang dengan cara bijak, dan memang sudah pasti besar nanti dia akan jadi seorang yang bijak dalam menjana pendapatan dan juga suka menyimpan. Ini masalah jugalah macam ketam kan. Ketam ni kadang-kadang dia nak ajar anak dia berjalan dengan berjalan lurus. Tapi ketam sendiri pun masalahnya, ibu ketam, ayah ketam pun jalan cara tak betul kan. Dan yang paling penting juga adalah katakanlah sejak lahir kita ajar anak-anak kita untuk mendapatkan suatu maklumat. Kita kata sebelum nak beli apa-apa tu kena mesti buat perbandingan harga. Sudah pasti bila besar nanti tu dia mampu untuk membuat keputusan secara tepat, bijak dan berhemah. Sebab setiap pembelian kita tu sudah pasti akan memberi implikasi kepada diri, keluarga, masyarakat, alam sekitar dan juga agama. Bila Cik Jun bertanya dari segi soal kajian lah ya, sebab saya ni daripada akademik, banyak kajian telah dilakukan, saya buat pembacaan, kita buat research. Dan hasil daripada dapatan kajian lepas menunjukkan bahawa apa yang dipelajari semasa kecil akan sangat-sangat mempengaruhi tingkah laku kewangan semasa kita besar ataupun dewasa kelak. Malahan sebagai contoh, kalau saya boleh quote sikit kajian daripada Kim dan rakan-rakan 2013 menunjukkan bahawa mereka yang mempunyai pengalaman yang positif dengan amalan kewangan semasa kecil tu, bila besar nanti dia secara tak langsung akan meningkatkan dari segi tabiat ataupun amalan dia untuk menyimpan. Malahan dalam beberapa kajian lagi sebagai contoh government di United States menunjukkan kalaulah pada masa kecil dia dedahkan tentang pengurusan kewangan, insya-Allah bila besar nanti dia jarang-jarang berhadapan dengan masalah kewangan. Satu yang saya suka nak nyatakan di sini juga bahawa dalam kajian kami menunjukkan bahawa ramai dalam kalangan ibu bapa di Malaysia ni sangat-sangat ataupun kurang melibatkan anak-anak dalam soal pengurusan kewangan. Sebab dalam masyarakat kita utamanya Melayu ni, bila membicarakan soal wang tu satu benda yang tabu. Bukan tebu. Kalau tebu tu tak apa Datuk, sedap, minum manis kan, ni tebu. Tak boleh. Dia ibarat macam bila bincang tentang kematian lah, dia jadi tebu. Sebab kita selalu katakan anak-anak ni tak perlu, ni kecil lagi lah, tak cukup matang lah, banyak dia tak perlu. Itu satu benda yang salah, kita kena ubah. Anak-anak zaman sekarang ni bukan zaman dulu dah. Kita kena libatkan dia sama-sama. Sebab penting untuk memberi pendidikan kewangan yang sangat terbaik untuk anak-anak. Kerana Kerana ibu bapa merupakan role model yang sangat-sangat terbaik ataupun kita model yang terdekat dengan anak. Ini kita boleh kaitkanlah dengan proses kewangan. Saya ingat lagi lah ya, saya, Datuk, Ustazah dan juga rakan-rakan, saya consider diri saya sebagai seorang saver. Selalu saya cakap dalam ceramah kongsian saya dengan pelajar sektor, saya consider diri sebagai seorang savers. Sebab ini yang telah diterapkan oleh ibu bapa saya. Mak saya selalu cakap, bila saya reach umur 18 tahun, dia dah beritahu, okay Lee, kita ni orang kampung, duit tak ada banyak, tapi inilah yang mak boleh simpan selama ni, dan Alhamdulillah. Jadi itu juga yang kita terapkan dalam kalangan anak kita. Kenapa kita perlu beri pengetahuan, pemahaman pada anak-anak kita? Sebab ini satu yang sangat-sangat penting untuk memastikan bahawa anak kita ni yakin untuk menguruskan sumber kewangan. Yang kedua juga, kita kena pastikan bahawa bila ada literasi kewangan itu, anak-anak menjadi seorang yang integriti dan juga bertanggungjawab untuk mendapat, memperolehi dan juga membelanjakan wang tersebut. Kita tengok masalah dalam zaman sekarang ni kan, banyak masalah berkaitan dengan rasuah. Ini disebabkan oleh integriti. Tak tahu cara bagaimana nak memperoleh wang, tak tahu cara bagaimana nak mengurus secara bijak dan berhemah. Ini antara perkara-perkara yang sangat membimbangkan pada masa sekarang. Malahan saya rasa antara perkara-perkara yang perlu diberi perhatian oleh ibu bapa, kita sebagai ibu, sebagai bapa adalah
kita kena beri pengalaman untuk anak-anak urus wang sendiri. Tadi macam Ustazah katakan, ada 3 tabung lah, ada 4 tabung lah. Ustazah kata seronok suruh bagi anak kedai-kedai pilih tabung. Saya pula dengan rumah, dengan isteri, girlfriend di rumah, Datuk kita cakap tak payah beli tabung, kita gunakan bekas kuih raya tu. Sebab dia transparent Cik Jun. Bila transparent tu, kita letak je dekat mungkin dining hall tu kita ada ni. Jadi bila balik sekolah tu itu selalu saya tanya. Saya kata je, Abah bagi RM3 tadi, habis beli apa? Hari ni tak ada Abah, kita belanja makan ni. Okey, tak apa, fine. Besok ada tak ada 50 sen dia akan letak. Jadi dah satu benda yang dia nampak. Dan antara perkara-perkara yang juga kita boleh lakukan adalah ini saya tengok satu yang bagus lah mungkin saya boleh kongsi juga adalah kita sebagai ibu bapa kena selalu tanya lah Macam Ustazah Datuk cakap tadi, bila nak tu tak semestinya kita kena ikuti. Cik Jun pun dia cakap tu. Saya boleh tengok isteri saya ni memang selalu bila anak, tambah anak-anak ada anak yang meningkat remaja. Sekarang ni Cik Jun minat Korea. Jadi dia boleh cakap bawa ni, boleh tak dia nak beli saya ingat CD BTS. BTS tu Cik Jun tahu tak apa tu? Korea lah tu. Betul. Jadi mak dia terus tanya, okay, you buat proposal. Saya punya level tak sampai lah bagi proposal macam buat master PhD. Tapi mak dia kata, you justify kenapa you kena beli CD tu. Jadi dia mula last sekali pun mungkin tak jadilah tu. Satu lagi adalah saya kena justify. Dan mungkin satu yang last sekali adalah saya rasa kita kena galakkan anak-anak untuk berkongsi lah. Sebagai contoh, saya tengok saya ada ramai anak-anak lelaki. Jadi benda yang disuka sekarang ni adalah untuk main bola. Jadi kadang-kadang dia pandai dah, kita ajar dia. Dia pun pandai, memang adik-beradik tu dia collect duit masing-masing contribute untuk beli bola tadilah. Jadi ini antara perkara-perkara yang saya rasa sebagai ibu bapa kita boleh lakukan dalam usaha kita untuk memberi pendidikan literasi kewangan yang terbaik untuk anak-anak. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih Prof. Banyak saya belajar hari ni yang kena buat proposal. Itu satu cadangan yang baik juga. Sebelum nak minta duit, catatkan kenapa perlu beli. Saya rasa itu patut jugalah saya implementkan anak-anak saya yang asyik mungkin. Ibu saya nak beli ni, ibu saya nak beli ni. Dia ingat mak dia kerja bank negara. Boleh beli duit aja kan? Boleh. Mak dia cak duit. Cak duit, betul. Jadi mungkin saya juga sukalah mengenai Prof kata tadi integriti tadi, dia membentuk sikap tadi tu kan. Sebab itu betul, sebab dia bermula dari rumah. Integriti ni berpuncanya daripada duit lah. Tamak satu, mungkin kedesakan hidup. Tetapi kalau kita mempunyai prinsip disiplin daripada kecil dipupuk tadi itu mungkin dapat menghindarkanlah daripada orang kata masalah-masalah sosial tadi. Tapi itulah Datuk, mungkin kita lah tadi kita cakap anak-anak ni, kita ada satu nak kata makhluk yang mempunyai perasaan yang daripada segi mungkin kelakuan juga psikologi, dari sudut psikologi, macam mana kita nak mungkin psikologi itu boleh membentuk anak-anak tadi ni menguruskan keuangan lebih baik di masa depan. Tadi Prof dah cerita daripada mungkin kata daripada contoh-contoh, tetapi psikologi ni penting ni. Mental sekarang memang masalah, banyak orang sakit mental sebab keuangan. Tapi sekarang ni kita mungkin tak terlalu lambat untuk kita kata kita ajar anak-anak dari kecil menggunakan psikologi. Mungkin Datuk boleh ulas sikit daripada segi tu. Baik, Allahumma shalli. Terima kasih Cik Jun, Prof dan juga Ustazah. Syukur Ini soalan yang sangat penting lah. Dan saya dah dengar apa kata Prof tadi, saya setuju. Kita kena didik anak sejak kecil lah, sejak membentuk buluh tu. Dan kita kena fokus kena fokus, mak ayah kena fokus. Kita nak didik anak kita jadi aset, bukan liability. Kita ni semua kiriman Allah, kiriman Tuhan. Tanpa kita, dunia tak sempurna. Jadi apakah sumbangan kita? Jadi semua orang yang Allah cipta ni kena beri nilai tambah. Jadi kita ni penting sangat untuk dunia. Kalau tidak, Allah tak payah cipta kita. Afahasitum annama khalaqnakum. Kau ingat aku cipta kau main-main? Allah tanya. Itu satu. Yang keduanya, mak bapak sekarang ni terlampau sibuk. Betul kata Ustazah, betul kata Prof tadi, kadang kita terlampau sibuk untuk PK, untuk cakna empathy, financial empathy tadi, cakna keuangan tu. Jadi kita kadang-kadang terlepas pandang, kadang kita compensate kesibukan kita dengan tak apalah. Kita pun tak sempat nak bagi kasih sayang, kita bagi duit untuk menggantikan. Itu pun satu masalah. Padahal ini dia, betul kata Prof tadi, rupanya sejak lahir, kata Malcolm X, sejak lahir sampai umur 5 tahun, itu waktu yang sangat signifikan dalam membentuk saksiah anak. Sampai umur anak 5 tahun, 90% dia punya perkembangan minda telah terbentuk. Lepas tu Tok Abah perhatikan, daripada umur 5 sampai umur 17-18 tahun tu, 95% terbentuk. Dan bila Tok Abah duduk dengan kawan-kawan yang umur 60-an masa tu, kita tengok kawan-kawan kita, classmate kita, tak banyak berubah. Yang masa dia umur tingkatan 5 sampai sekarang umur 60, lebih kurang sama perangai. Betul lah. Bila kita sampai umur 17, 18, kita punya personality almost fixed. Cuma 5% saja yang berubah-ubah.
Dan kita kena ingat bahawa betul genetik ada kesan. Genetik DNA ada kesan pada peribadi anak-anak. Tetapi pendidikan, saksiah, dan juga pada persekitaran, dan yang paling penting doa. Ya, doa daripada mak bapa akan membentuk katakan saksiah ataupun psikologi anak yang lebih hebat. Itu satu perkara yang sangat penting. Dan kita kena ingat, ya, bila kita mendidik anak kita, ya, kita kena mendidik itu dengan cara yang berulang-ulang. Kata Profesor Bobby Porter, anak yang pintar pun kena diulang 200 kali baru dia dapat penghayatan. Ya, apa yang kita ajar tu baik untuk berjimat yang akan membantu dia sampai dewasa. Ya, 200 kali. Mula-mula bila Tok Abah dengar tu kata, "Ish, takkan you sampai 200 kali. Profesor ni silap kot. Ni profesor yang buat kajian ni, profesor adalah macam profesor ni." Ya. Jangan marah, Prof. Ya. Tapi bila Tok Abah ingat, Nabi kata, Nabi bersabda, umur 7 tahun dia suruh solat. Tapi nak rotan umur bila? 10 tahun. Umur 10 tahun boleh rotan. Jadi 7 hingga 10, 3 tahun. 3 kali 365 hari. Lebih daripada 200 kali. So memang betul lah ni, make sense. It makes sense. Dan satu lagi perkara yang Tok Abah selalu pesan dan pesan, tabiat terbentuk dalam 40 hari. Jadi kita kena make sure anak kita lakukan continuous minimum 40 hari, bukan 40 stop, terus buat sampai dewasa. Itu kena ingat sangat-sangat. Tapi bila Tok Abah perhati dan jumpa mengkonsel anak-anak yang bermasalah dari segi keuangan, borang dan sebagainya, Tok Abah tanya para ulama, "Ustaz, kenapa mak bapaknya baik Ustaz? Mak bapaknya ustazah, ustaz, cikgu, ya, kerja kat bank negara, tapi anaknya ya Allah bodoh, tak nakal." Ustaz semua sederap menjawab. Tengok balik keberkatan rezeki, tengok balik zakat dan semua sedekah ada tak dikeluarkan, zakat dikeluarkan tak, buat tak korban dan sebagainya, sedekah subuh ada buat tak. Jadi ini dia, kalau rezeki yang mak bapak bawa balik ke rumah halalan thayyiban, insya-Allah anak-anak akan bentuk satu personality ataupun peribadi yang sangat seimbang, termasuklah dari segi penggunaan dan kata untuk pengurusan keuangan. Itu satu perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Itu sebabnya Tok Abah teringat kata-kata mulia kata hebat daripada Jalaluddin Ar-Rumi. Semua orang dah biasa dengar. Semalam aku nak jadi orang yang pandai, aku nak mengubah dunia. Tapi hari ini aku nak jadi orang bijaksana, aku nak mengubah diriku sendiri. Itu sebabnya kita kena pesan pada anak-anak kita, walaupun apa berlaku kena cek diri dia. Itu sebabnya Tok Abah selalu wasiat pada anak-anak. Kata lagi wasiat ni, ya, wasiat bukan harta benda tidak. Kamu satu jaga solat nak, yang keduanya kena baca Quran nak, yang ketiganya buat baik, tolong tadi sedekah. Jadi kalau kita nak bersedekah, nak bagi kat orang miskin ke tabung ke, pastikan anak kita yang buat untuk didik mereka. Ya, sedekah. Ya, kalau kamu tak boleh membantu orang, jangan susahkan orang lain. Jadi aset bukan liability. Jadi kita didik dan pesan. Dan satu lagi waktu yang sangat hypnagogic dalam mendidik psikologi anak-anak ni lah, rupanya anak-anak kita ada banyak masa hypnagogic. Masa anak-anak tidur, nasihatkan. Itu waktu yang sangat hypnagogic, sangat berkesan sebelum tidur, fantastic. Dan yang kedua, yang ni ramai orang terlepas pandang, waktu anak sedang tidur nyenyak, bisik kat telinganya. Selepas dibacakan Fatihah, ayat kursi, Al-Insyirah, ya, hembuskan kat kepala, akan melembutkan hati anak untuk dapat mendengar bisikan di telinga walaupun dia sedang tidur nyenyak. Dan Tok Abah dah buat pada anak nombor 2 yang agak mencabar, dan dengan izin Allah selepas kita buat seminggu, berubah perangai seperti yang kita bisikkan. So waktu yang sangat berkesan dalam mendidik anak ialah satu, ya, kata orang tu, sebelum dia tidur, waktu dia sedang tidur, dan juga yang ketiganya bangun tidur dan sebagainya. Ini kadang-kadang kita terlepas pandang. Ada dengar tak? Dengar. Ingat tak dengar, ya, sebab saya tak dapat signal, tak dapat gambar tadi. Dengar Tok Abah. Okey. So itulah dia. So kadang waktu yang sangat hipnogotik so, tu. Waktu yang baguslah untuk kita mengingat anak-anak kita ialah sebelum tidur, kan, bisik-bisik kat ubun-ubun. Tengah tidur pun cakap. Dia punya tahap tidur tu mungkin belum lena, dan bangun tidur. Itu saya belajar pada Tok Abah hari ini. Kita tukar dia Datuk kepada Tok Abah. Tapi saya rasa saya nak ni jugalah, mungkin sebagai ibu bapa kan, kita sebenarnya kita ingat kita dah bercakap 7 kali tu dah cukup. Rupa-rupanya kena bercakap 200 kali. Berbuih mulut, kadang-kadang kita kata, ibu dah cakap berbuih-buih mulut, kenapa tak dengar juga? So macam manalah kalau katakan, mungkin Tok Abah sikit lah situ, mungkin boleh komen. Nak ni, pesanan untuk mak bapak supaya tabah ni dalam nak memesan kepada anak-anak ni, Gamak ni. Pesanan mungkin.
Ialah sebenarnya satu hakikat yang kita lepas pandang ni, ramai mak bapak komplain macam dalam PDPR ni, masa PKP ni, dia kata PDPR-nya stres dan macam-macam. Saya kata awak ada masalah cabaran anak-anak sebab awak sibuk nak beranak. Cuba awak tak sibuk nak beranak. Ya, macam ustazah tu selamba je. Dalam diam pun 5-6 orang. Alhamdulillah dalam diam-diam je. Oh. Berapa 6 ustazah? 7. Allah. Tengok Prof. Malu tak? Ya, okey, alhamdulillah. So pertamanya kita mak bapak kena banyak bersyukur. Anak ini anugerah yang sangat besar, kena banyak bersyukur. Ya, yang satu. Yang keduanya itulah dia, kita dah pesan bahawa sebenarnya kita kena ubah paradigma. Itu sebabnya kat rumah ramai kadang tok mak pun cakap, kita mana ada duit. Kita kan tak ada duit lah. Jangan cakap tak ada duit. Jangan tabak kita. Jangan, itu doa tu. Itu doa. Kita ada duit, tapi duit ini untuk ini, untuk ini, untuk ini. Kita ada duit sayang, tapi untuk yang ini kita tak cukup bajet, untuk ini. Jadi kita terangkan, kita didik mereka. Jangan cakap tak ada duit. Dalam rumah kita sebut yang positif. Yang positif. Jangan fikir pun anak aku jahat, degil, malas, kita tak ada duit. Jangan fikir. Sebab Allah bertindak seperti sangkaan hamba-Nya. Jadi kita betulkan asas ni. Bila asasnya betul, dan of course tolong ya untuk didik anak jadi hebat sampai dewasa pun dapat mengurus dirinya dan kewangan dengan bagus. Mak ayah kena sentiasa berdamai, kena jangan tidur dalam keadaan marah, jangan tidur keadaan merajuk ya, sebab Allah tak pandang rumah tangga yang tidur dalam keadaan rajuk. So bermaaf-maafan. Itu sebabnya jangan lupa ya, kata Hasan Al-Basri, tiap malam solat taubat 2 rakaat, istighfar 100 kali, bermaaf-maafan dan maafkan orang lain, tidur mengiring ke kanan, dan teruskan begitu dan didik anak-anak begitu. Mudah-mudahan bila mak ayah membentuk satu bi'ah, satu suasana yang kondusif dan memancarkan aura-aura positif, anak-anak akan terbentuk dalam bentuk yang sangat positif ya, sangat selamat, sangat bahagia, dan contoh-contoh teladan. Termasuklah ini yang kadang ramai orang terlepas pandang dan kadang bertanya, ya, bila mak bapak bekerja dengan disiplin kat tempat kerja, maka anak-anak mereka sama rada walaupun tak nampak, mereka akan jadi disiplin. Kat tadika, kat sekolah rendah, kat sekolah menengah, kat universiti, mereka disiplin sebab mengikut tindak tanduk mak ayah yang mereka tak nampak, tapi Allah jadikan sebagai satu benda yang magical ya, tindak tanduk mak bapak sebagai qudwah hasanah walaupun anak-anak tak nampak. Itu sebabnya dalam pengurusan kewangan, jimat, whatever, kena bermula daripada mak bapak ya, dan sampaikan kepada mereka dalam waktu yang minum gojek tadi, termasuklah ya waktu dia sebelum tidur, bangun tidur, belum, dan sebagainya. sedang, Tapi yang last yang paling penting ialah ini dia ya, kata ulama, kalau anak kita memang degil, macam Fadli ni mungkin masa kecil degil sikit, so katalah contoh dia degil. Jangan lupa doa ya yang menyebabkan asbab Umar berubah jadi lembut. Surah Toha ayat 1 hingga 5. Toha 1 5 itu lebih Umar yang sangat jahat, sangat degil sebelum beriman, dia baca surah Toha 1 hingga 5 terus lembut hatinya. So jadikan asbab surah Toha ini, Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yasha tanzilan mimman khalaqal ardi was samatul ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kita embus kat kepala anak kita dan nasihatkan, insya-Allah jadi asbab ya, anak-anak akan berubah seperti yang dikatakan tu diharapkan, didoakan dan didambakan oleh ibu bapa, insya-Allah. InsyaAllah. Okey. Itulah ibu bapa sendirilah sebenarnya kena bertabah dan sabar. Itu penting untuk kita sebagai ibu bapa untuk mengingatkan diri kita lah. Kan macam saya ni di pejabat mungkin cakap je budak-budak boleh dengar. Anak tak semestinya boleh dengar lah kata kalau kat bos kat office tu kan. Asalkan anak pun cakap, ibu ini rumah bukan office kan. Okey. Sebelum mungkin saya nak mengajukan soalan ni kepada Prof kejap. Prof. Mungkin Prof lah daripada segi, mungkin Prof dah ada buat kajian ya, daripada segi dia kena bermula daripada muda. So apakah dia punya kata kitaran keuangan, life stages tadi yang mungkin apa peringkat daripada kanak-kanak ni, macam mana kita membentuk keluarga tadi, macam apa persediaan untuk setiap stage kehidupan tadilah Prof. Okay, terima kasih Cik Jun. Saya tertariklah tadi Datuk ada cakap tentang jimat. Bila Datuk takkan jimat, saya terus karang satu pantun. Lepas saya nak jawab, lepas ni Datuk jawab dengan Ustazah jawab ya. Ada pantun Singgah berehat di kota lama, kuih dijamah, air dihirup. Berjimat cermat suruhan agama, jika diamal sejahteralah hidup. Lepas ni Datuk jawab. Jauh Datuk.
Okey, Cik Saya Jun. beli sudah, Datuk jawab, bukan saya ya. Alright. Saya nak menjawab tadi tu Cik Jun dia tanya soalan berkaitan dengan kitaran kewangan keluarga. Okey, kita harus faham ya dari segi semua orang, sama ada Datuk, saya, Ustazah, Cik Jun dan juga rakan-rakan di luar sana. Kita punya fasa kehidupan ni sama saja, di peringkat bujang, kemudian berkeluarga sehinggalah kita mencapai usia persaraan. Dan sudah pasti pada setiap peringkat fasa tu kita mempunyai komitmen kewangan yang perlu diurus secara bijak dan juga berhemah bagi memastikan kita ni tak ada having problem lah ya. Saya tertarik dengan satu data yang dikeluarkan oleh Jabatan Insolvensi Malaysia menunjukkan bahawa ramai dalam kalangan orang-orang muda ataupun kita kata young executive di Malaysia ni telah diisytiharkan muflis. Sebagai contoh, mereka yang berumur ya Datuk 35 hingga 44 tahun sebanyak 35.4% dan 25 hingga 34 sebanyak 25%. Ini satu yang membimbangkan dan saya rasa sangat sesuai topik yang kita bincang pada hari ini. Sebab apa? Inilah ramai yang tidak bijak dalam merencana kewangan, jadi dia akan membawa kepada masalah kewangan. Dan kita kalau perhatikan dari segi kitaran, yang pertama kita kata pembentukan keluarga ni secara umumnya lah mereka yang berumur antara 20 hingga 30 tahun. Banyak komitmen kewangan ni perlu diberi perhatian. Sebagai contoh, masa ni lah nak mendirikan rumah tangga, dari segi pinjaman pendidikan, dari segi pinjaman perumahan, kenderaan, insurans, tangkahkul, itu yang pertama. Yang kedua pula, bila dah lama-lama tu kita dah ada dari segi peningkatan kerjaya, kita dapat promotion. Ini biasanya umur yang 35 hingga 55 tahun. Jadi apa persiapan-persiapan kewangan yang harus dibuat? Yang ni kita kena fikir dari segi simpanan dan juga pelaburan. Tambah dalam keadaan sekarang ni bila kita cakap tentang IR 4.0 lah kan. Sekarang ni macam-macam dah, pelaburan pun dah tak macam zaman-zaman Datuk dulu, Tok Abah dulu. Tok Abah dulu mungkin simpan dalam tin Milo saja. Sekarang ni Tok Abah sekarang ni robot pun dah boleh melabur Tok Abah. Dia panggil robot advisor Ustazah. Sekarang ni orang cakap tentang cryptocurrency macam-macam ni. Saya menyatakan bahawa sejajar dengan peningkatan umur, kerjaya dan sebagainya tu, dari segi kita punya persiapan kewangan tu harus berlaku. Bila peringkat ni juga dari segi keperluan-keperluan yang kita perlu perhatian dari segi keperluan pendidikan tinggi anak-anak. Sebab sekarang ni kalau kita tengok nak hantar anak-anak ke institusi pengajian tinggi memerlukan sejumlah kos yang agak besar. Kemudian persaraan pada masa umur ni, antara perkara-perkara yang perlu diperhatikan adalah dari segi pengurusan estate. Ini bukan estate macam kat kampung kita ni, lebih pada wasiat. Ini ada perbelanjaan untuk dari segi percetakan keluarga, renovate rumah, dan yang terakhir sekali adalah dari segi persaraan. Okey. Saya ada sesi baru ni bersama dengan rakan-rakan dari PF. Dia kena kata, Prof, kita kena pastikan bahawa rakyat Malaysia yang bekerja ni dia mesti mencapai persaraan yang bermaruah tu Cik Jun. Persaraan yang bermaruah. Oh, ada macam tu ya. Sebab apa? Bila menjelang usia 60 tahun biasanya ni, kita kebanyakan, kecuali Tok Abah lah nampak sihat walafiat kan, tapi kebanyakan rata-ratanya dari segi dia punya kesihatan tu makin lama makin menurun. Dan kebanyakan perbelanjaan akan berlaku ke atas elemen-elemen atau item-item berkaitan dengan untuk perubatan dan juga kesihatan. Jadi kalaulah kita tidak mempunyai persiapan perancangan kewangan yang sangat baik, dia akan memberi kesan yang sangat-sangat besar dalam kita punya kesihatan kewangan keluarga. Jadi ini antara perkara-perkara yang saya rasa sebagai ibu bapa, bukan saja anak-anak yang kecil, malah mungkin kita pun ada anak-anak yang sedang meningkat remaja, ada anak yang di institusi pengajian tinggi, ada anak yang bekerja. Ini antara perkara-perkara yang kita harus ingatkan, kena beritahu sentiasa. Macam Datuk kata tadi kan, berapa sampai 200 kali lebih tu dia kan. Inilah Cik Jun, saya rasa antara perkara-perkara yang kita perlu beri perhatian, terutamanya dalam kita membicarakan berkaitan antara komitmen kewangan dan juga keperluan mengikut kitaran hidup. Okay. Pentinglah kita rasa kita macam tadi kitaran tu menyiapkan kita lah untuk tempoh pencen. Betul. So ada kajian juga mengatakan yang selepas ramai yang keluarkan duit daripada EPF, berapa persen ya, 50 lebih daripada 50% mempunyai kurang baki daripada RM1,000. Macam mana tu pencen? Itu kalau kita tak bersih, itu yang paksa rela tu simpan dalam EPF. Belum lagi yang kita kena simpan sendiri. Kalau yang itu pun tak ada, macam mana agaknya masa depan kita esok lah. Cik Jun, sikit satu lagi saya rasa benda ni penting juga. Tambah. Okey, macam ni saya baru teringat. Okey, so mengikut unjuran PBB, okey, pada tahun 2030 Malaysia ni akan menjadi aged nation. Itu negara tua. Di mana kita punya populasi penduduk 15% pada tahun 2030 adalah mereka yang berumur 60 tahun ke atas. Kita berada dalam keadaan kita panggil sandwich generation, Datuk Ustazah. Saya kena jaga anak-anak saya, keluarga saya dalam masa sama juga. Ya betul, tanggungjawab kita kena jaga mak ayah kita. Orang yang ada persiapan, okey. Tapi kalau orang yang tak ada persiapan, ni satu benda beban bagi dia. Jadi perkara-perkara ni kita juga harus ingatlah ya, insyaAllah. Sandwich generation ya, kita kena jaga mak bapak kita dan kita pula kena mengisahkan anak-anak kita ya. Jenuh. Dan yalah kalau kita tengok apakah persiapan kita tadi.
Yang itu penting sebab rasa kalau kita tidak ada persiapan yang cukup kan, mungkin kalau katakan tak payahlah untuk ni, tapi kecemasan sendiri pun kita tengok, kita pun tidak ada tabung kecemasan sampai terpaksa meminjam duit dengan alung untuk orang kata just nak bawa mungkin mak banyak kes-kes macam tu yang kami di Bank Negara untuk pengetahuan pendengar juga ya, saya sebenarnya menjaga call center sebelum ni dan kita malah kadang-kadang kita merayu, kadang-kadang nak cek sikris kenapa nak ambil pinjaman sebab nak bawa untuk mak lah nak pergi hospital, so benda-benda tu semuanya. Dan kita nampak juga dan kalau dulu kalau nampak banyak orang mempunyai kad kredit tu juga masalah kad kredit, tapi ramai juga sebab tu kalau tengok Bank Negara kita cuba bukanlah melimitkan, menghadkan jumlah kad kredit berdasarkan berapa banyak kita punya gaji tadi. Sebab kita tidak mahu macam doktor kata tadi, Prof kata tadi, ramai yang bankrupt ya. Kita punya generasi akan datang. Kalau mereka dah dalam keadaan bankrupt tu macam mana? Implikasi bankrupt itu sangat orang kata sukar ya untuk kita. Jadi sebab kita ada tolong dapatkan bantuan awal kalau katakan ada masalah. Okey, masa sangat menceburi kita. Kita ada lebih kurang 10 minit. Saya nak ke Ustazah untuk mungkin orang kata penutup lah ya. Ustazah mungkin Ustazah boleh jelaskan lebih lanjut sikit lah peranan. Tadi mungkin daripada segi Islam, tetapi sekarang peranan ibu kita ni wanita dalam mendidik anak-anak tentang pengurusan kewangan. Sebab saya rasakan kadang-kadang saya sendiri pun, kita ni ibu yang bekerja. Kalau hujung minggu baru pergi pasar. Pergi pasar tu semua lauk kita beli. Tengok kita tak masak-masak. Tengok minggu depan sekali lagi kita buka separuh daripada apa yang kita beli sebenarnya terpaksa kita campakkan ke dalam tong sampah. Itu sangat sedih. Tapi bila saya dah belajar, saya rasa ini tidak boleh. Ini tidak boleh terjadi. So mungkin Ustazah boleh berkongsi daripada pengalaman Ustazah sendiri, nasihat-nasihat kepada ibu-ibu, mungkin bapa-bapa di sini jugalah Ustazah. Silakan Ustazah. Subhanallah, makasih Cik Jun. Saya dapat banyak ilmu daripada semua panel. Alhamdulillah masa kita suntuk. Tapi saya gigih jugalah duduk buat pantun sebab nak balas pantun. Silakan Ustazah balas. Macam pelik pantun, sikit. Macam pelik sikit lah, tapi saya tak ada idea ni lah. Saya duduk mikir-mikir ni kan. Okey. Anjing dahaga terjelir-jelir. Aduh, macam pelik kan? Nak baca lagi tak ni? Okey. Anjing dahaga terjelir-jelir. Itulah, tersesat pula dalam hutan. Janganlah kita membazir. Kalau tak mahu, jadi saudara syaitan. Gitu. Sebab nak cari ujung-ujung bazir, akhirnya keluar terjelik. Kira okey ya? Abah okey tak? Okey kan? Tuan Abah mesti lagi kreatif tu. Okey. Saya dalam masa 10 minit, tapi sebab daripada dengar dua-dua panel yang sangat hebat ni, saya ada 9 poin. Jadi 1 minit 1 poin. Okey, baik. Yang pertama berkenaan dengan kalau kita perasan Dr. Fadiah Kamsah atau Abah kita selalu sebut pasal doa daripada awal sampai akhir. Doa. Antara amalan, subhanallah Tok Abah banyak amalan, antara sebab Tok Abah ni jadi idola saya sebab dia punya ceramah mesti dia bagi tips. Dia mesti bagi kaedah. Tok Abah kita dia tak banyak teori tapi banyak praktikal. Dan ini cara kaedah penyampaian yang sangat berkesan. Dan itu juga saya cuba amalkan dalam cara saya menyampaikan. Sebab orang tahu kesedaran tapi tak tahu skill. Sebab itu kita kena fokus on skill. Baiklah, saya nak memudahkan. Waktu solat, kita tahu waktu yang paling mustajab adalah waktu sujud. Dan bukan sujud akhir saja. Kalau zuhur kita ada 8 kali sujud. Kan, kalau solat sunat ada 4 kali sujud. Jadi biasanya saya berkongsi sekadar dengan sahabat-sahabat semua. Saya dah bahagikan terus. Contoh sujud yang pertama saya doakan khusus untuk ibu. Dan saya bagi tahu suami saya. Saya doakan khusus untuk ibu saya. Kemudian doa yang kedua, arwah ayah dengan arwah mak mertua. Doa yang ketiga untuk suami. Sujud yang ketiga. Sujud yang keempat memang khusus untuk anak-anak. Subhanallah, supaya anak jadi baik, supaya anak jadi orang soleh, orang yang bijak pandai, orang yang berakhlak mulia. Subhanallah. Kita boleh niatkan dalam hati, tapi sebab saya pandai bahasa Arab, jadi saya boleh susun dalam bahasa Arab. Jadi bila kita buat begitu, bila kita disiplin, setiap kali sujud ada doa sekian-sekian. Lepas tu masuk sujud yang ke lain tu barulah untuk diri sendiri. Lepas tu untuk manusia semuanya. Jadi kita telah pun berdoa paling kurang 5 kali sehari dalam solat dan lebih. Dan kita tahu itu waktu yang antara paling mustajab. Subhanallah, Allahu Akbar. Okey, perkara yang kedua,
kita perlu menanam ataupun memberi kefahaman berkenaan dengan betapa besarnya dosa membazir. Sehingga kan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, membazir itu saudaranya syaitan. Subhanallah. Sebenarnya sifat mazmumah banyak. Menipu, mencuri, membunuh, sifat mazmumah. Tetapi kenapa membazir sampai Allah menyamakan siapa yang membazir dalam firman-Nya, innal mubazirina kanu ikhwani syayatin wa kana syaitanu li rabbih kafura. Yang bermaksud sesungguhnya orang yang membazir itu saudara syaitan. Kenapa sampai kita ni jadi saudara? Saudara ni lebih rapat daripada kawan syaitan. Nauzubillah min zalik. Lepas tu kita fikir, syaitan membazir ke? Syaitan pergi shopping ke? Syaitan order-order online ke? Macam Cik Jun kan? Contoh ya Cik Jun. Saya belajar je, atau abang dia kena-kenakan semua. Jadi saya kena praktik ya ilmu tu guru. Okey. Jadi, syaitan boros ke? Tapi rupanya kenapa disamakan dengan syaitan bila membazir? Orang yang membazir adalah orang yang ada sifat takabur. Orang yang sombong, orang yang ada sifat takabur, dia orang yang membazir. Makan je makan-makan. Alah tak apa, tak habis tak apa. Sombong dengan rezeki Allah. Beli. Yang penting berkualiti, tak ada timbang rasa ni. Kan mentang-mentang ada duit banyak ni, boleh beli apa saja ni. Sombong dengan rezeki Allah, dia rasa semua rezeki hasil dia adalah dia. Dia lupa bahasanya Allah akan tanya pada dia apa yang dia ada, apa yang dia belanjakan semua. Dia lupa diri, dia bertuhankan dengan duit. Jadi kalau nak kupas ni panjang lah. Dan bila kita bagi kesedaran ini kepada anak-anak dan kepada diri kita sendiri, Masya Allah, membuatkan anak kita bila nak membeli sesuatu dia ada limit dia. Perlu tak? Kita tanya soalan, perlu tak? Kenapa? Okay, antara dua ni. Oh, sebab nak branded. Apa yang kelebihan kalau branded padahal kualiti sama. Jadi di situlah ada timbang tara berkenaan dengan iman dan ini pengurusan yang sangat penting untuk kita didik diri kita sendiri juga, Cik Jun kan. Macam Dr. Muhammad Fazil kan, prof kita ni lain lah kan. Dia nama pun prof kan, doktor pula tu duit banyak kan. Jadi Allahu Akbar, subhanallah. Amin. Allah uji ni, bila duit banyak ni Allah menguji kita, duit tak habis. Kan? Duit tak habis. Jadi ujian itu lebih berat lah. Dan kita lebih terdedah kepada membazir sebab kita kata, alah reward diri sendiri. Kan? Kita kerja susah payah. Tetapi reward diri sendiri paling utama adalah di akhirat kelak. Baiklah. Tip yang seterusnya iaitu yang ketiga. Kita kena cuba simpan di tempat yang susah. Ini kita belajar pada orang tua kita. Dia orang kadang simpan bawah 3 getah kan. Simpan, lepas tu dia lupa. Dia simpan. Betul. Masya Allah. Lepas tu kan, bila kita kemak-kemak, ayah ada, ayah pun dah lupa simpan duit sini. Dan mereka sebenarnya cuba menyimpan untuk lupa. Memang dia tak nak ingat-ingat pun, dia letak cilah-cilah mana, maksudnya dia kata esok, kalau perlu nanti Allah tunjuklah tu. Dan konsep ini saya cuba apply. Contoh kan, kita menyimpan yang tempat duit yang kita tak boleh ambil. Tabung haji boleh ambil lagi, itu boleh ambil lagi. Antaranya takaful, kan tak boleh ambil kan. Subhanallah. Tapi bila time kami perlu sangat duit, akhirnya kami tutup takaful, dapatlah sikit walaupun tak banyak. Tapi terdesak sangat sebab kita tak boleh ambil. Jadi anak kita daripada tabung yang transparent yang dia orang nampak duk telio-telio tu, yang mudah sangat dia pusing tabung terus ambil, memang kita kena buat tabung yang dia tak boleh nak ambil. Sama ada tabung haji ke, kan, bank ke dan sebagainya. Okey, tips seterusnya adalah mendidik anak membuat keputusan tentang keuangan. Biar dia menanggung sendiri hasil pada keuangan yang dia buat. Kita bagi juga peluang untuk dia keputusan. Dan kita kata okey, dan beri mereka peluang untuk rasa buat silap. Sebab selagi mana kita selalu guide, kita kata no, ni tak apa, betul dah fikir panjang, okey Umi gini. Tiba-tiba benda yang dia beli itu tak bermanfaat begini-begini, dia kata ruginya sayangnya duit sekian-sekian. Okey. Seterusnya, kita sebagai ibu bapa sebenarnya boleh berkongsi status keuangan kita. Bagi saya lah. Kadang-kadang bila kita ada masalah yang serius keuangan, duduk dengan anak yang agak besar, bahkan anak yang kecil pun. Okay, Umi Abi ada masalah keuangan, kita perlu berjimat. Itu bukan aib pun kepada ibu ayah. Supaya mereka memahami situasi dan mereka tahu kita tak selamanya dalam keadaan yang berada di atas. Dan kadang-kadang bila kita berkongsi, tahu apa yang berlaku, anak-anak keluar duit tabung. Itu yang kami rasa terharu. Kadang dia keluar duit tabung. Bila Umi betul kena makan luar. Kenapa? Kan Umi Abi ni. Kadang tu kita bukan susah sangat. Tapi kita nak mereka merasai juga sangat susah. Bahkan tuan-puan sekalian, kami biasa buat apa? Bila time, okey nak makan apa? Hari ni kita makan luar. Dia orang cakap.
Lepas tu sampai dekat tempat ataupun sebelum, okey, nak bagi masing-masing nak bagi sumbangan berapa? Masya Allah. Masing-masing bagi sumbangan. Ada yang bagi banyak, ada yang bagi sebab kita dah kredit kewangan mereka. Okey, bagi sumbangan dan selepas makan, semua ucap terima kasih kepada penyumbang yang terbesar semua. Terima kasih Luqman belanja. Terima kasih ni. Okey, seronok dia. Masya Allah, Allahu Akbar. Maksudnya bagi peluang mereka untuk berkongsi rezeki dengan ahli keluarga. Subhanallah. Kemudian memang kita kena tunjuk contoh. Orang kata amalan kena sorok. Tapi bagi saya, kalau amalan dengan anak-anak, wajib tunjuk. Sedekah kena tunjuk pada anak. Kita berzikir, tunjuk pada anak. Kita berdoa, biar anak dengar. Kita solat sunat, depan anak. Subhanallah. Sebab kita nak ada image tu. Macam tu abah kita kata memang apa yang dilihat tu lebih terakam lama berbanding dicakap. Lepas tu kan, saya ini mungkin nampak macam kurang betul, tapi buat masa ni saya buat macam tu lah Cik Jun. Kita kadang-kadang mengaku kita ada boros, kan? Kita sih ada boros. Kita ada sebab yelah kita ada kewangan yang baik, kan? Pada waktu ketikanya kita beli benda-benda mahal. Betul kan? Waktu yang sama kita cakap ke anak, jangan beli benda mahal, kena berjimat, kan? Apa yang saya buat, saya memang sorokkan risik. Okey. Sebelum sampai rumah, sebelum anak angkat-angkat barang, suami berpesan, risik ambil siap-siap. Jangan sampai anak tengok harga. Sorok, cabut, siap-siap. Betul, cabut, tag harga. Subhanallah, itu antara saya sendiri rasa saya tak nak anak tahu bahawasanya kita ni beli barang yang agak mahal sebab anak tu kan dia akan jawab. Anak ini jawab tau. Oh, Umi beli mahal tak apa. Oh, kita orang beli mahal tak boleh. Betul. Jadi itu dari satu sudutnya adalah pandai-pandailah kita membawa diri kita dalam mendidik. Okey, yang terakhir adalah biasakan mendidik anak dengan menahan. Saya baru dapat ilham ni di sinilah di di Mekah. Kita perlu belajar tidak dapat untuk dapat dan belajar dapat untuk tidak dapat. Macam pening sikit. Ini cara tak abah ni kan. Saya suka cara tak abah macam ni. Okey, tidak dapat untuk dapat. Okey, contoh bila dia nak sesuatu, tahan dulu. Kita bagi tahu dia contoh. Okey, Acik tak kalau beli 2 bulan lagi. Contoh. Sebenarnya kita bukan tak nak beli, bukan tak nak benarkan dia, tetapi melatih dia untuk tahan dulu. Bukan apa dia nak beli tu dapat beli. Dan saya dapati bila kita menahan dulu, sampai lepas minggu, dia dah cancel nak beli. Umi tak jadilah gini-gini. Tapi bila kita selalu membiasakan apa yang dia nak terus membuahkan sifat takabur, keras hati sebab sampai masa dia terlalu biasa hidup selesa. Dia kena biasakan hidup anak dalam zon tidak selesa. Okey, yang kedua, dapat untuk tidak dapat. Contoh ini selalu Cik Jun kita orang perempuan pandai, orang lelaki tak perasan. Orang lelaki saya jujur-jujur makan macam muka suci macam Tok Abang kan. Tengok kan muka suci, muka blur kan. Dia orang tak perasan. Orang perempuan kan suka guna ayat macam ni. Abang-abang, berkenan sangatlah handbag ni. Nanti birthday abang tak payah bagi dah. Ni kira ada birthday lah. Ayat tu kan kita guna kan. Masya Allah. Padahal masa bila birthday, tuntut juga hadiah. Boleh lah. Sebab memang dia orang akan lupa. Dia orang tak ni sangat. Subhanallah. Jadi kadang-kadang dengan anak, saya guna kaedah tu juga. Okey, Atika suka sangat kasut ni, nak ya. Tapi kira ni, Atika anak sulung saya kan. Tapi nanti birthday kira tak ada ya. Ini kira, maksudnya dia kena biasa bersedia melepaskan apa yang dia tak dapatkan datang untuk dapat hari ini. Perkara-perkara beginilah skill-skill komunikasi kita dengan anak supaya mereka selalu ada pertimbangan. Beli ke tak? Okey ke tak? Dengan itu insya-Allah anak kita terbiasa. Alhamdulillah, terima kasih. Mohon maaf salah dan silap. Masya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah. Saya suka Ustazah sebenarnya dah meringkaskan, telah membuat kesimpulan apa jugalah yang kita bincangkan hari ini. Betul tak Prof? Betul tak Tok Abah? Ustazah, kita perlu berdoa. Tok Abah cakap berdoa. Berdoa dengan untuk ibu bapa, dengan suami nombor 3 dengan anak. Ya. Kita jangan membazir kawan syaitan. Betul, saya rasa macam tadi contoh saya cakap tadi lah, kita tengok separuh dibuang daripada dalam fridge tu kan. Dan kita juga perlu menahan kehendak dengan keperluan. Saya suka Ustazah kata branded. Memang saya selalu tanya, akan pesan, kenapa nak branded? You belum lagi kerja, sibuk-sibuk nak beli branded. Besok dah kerja, you tak rasa bernilai benda ni. Sebab you dah biasa benda yang mahal. Saya akan cakap dekat anak saya. Saya ada anak umur 23 tahun yang memang kalau nak membeli yang branded, saya akan brainwash juga dulu. Ya. Dan simpan tempat yang susah. Ustazah ni ada baik juga. Tetapi saya nak cakap, saya nasihatkan, janganlah simpan duit di bawah bantal atau di bawah tikar.
dia susah bank negara. Kerana apa? Banyak kami terima duit-duit yang telah anak ni kena datang tukar. Tapi ini mungkin sikit pesanan penaja, kalau ada duit yang rosak sekarang boleh tukar di bank-bank komersial ya. Masya Allah. Tolong bawa duit-duit tu yang rosak, shilling ataupun duit kena makan anak-anak, terkoyak, boleh pergi saja bank anda dekat situ untuk orang kata dapatkan tukaran lah, nanti bank akan masukkan dalam akaun balik. Itu pesanan penaja. Keputusan biar buat anak-anak tu dia sendiri buat, kita bagi sedikit allowance untuk mereka merasa kesukaran, mengalami kesilapan supaya dia belajar, sebab kalau dia tidak melalui itu mungkin dia tidak merasa, tidak sampai ke hati ya. Kita kena share status keuangan, penting juga. Dia ingat mak dia cukup duit, bandar ada minta duit dapat aja, tak boleh ya. Dan perlu kita orang kata berkongsi rezeki. Saya suka kita kena mesti bagi tahu anak-anak kita, mesti bukan kita je nak ni, konsep kena berkongsi dan bersedekah. Dan cabut tag tadi tu saya selalu juga buat ustazah. Tapi anak-anak ni pandai, ni mesti mahal ni bu. Dia tahu yang besar-besar ni. Dan last sekali mungkin kita rasa kita perlu tahulah dari ilmu-ilmu tadi, perlulah kita pergunakan. Okey, sebenarnya kita diberi masa tadi dah 10 minit. Sebenarnya ikut masa dah habis. Dah tinggal 5 minit lagi. Saya nak bagi peluang mungkin 1 minit seorang untuk beri pesanan penaja. Tok Abah, kita mulakan dengan Tok Abah dulu. 1 minit je Tok Abah. Well, we are work in progress. Kita ni semua tidak sempurna, sampai mati pun tak sempurna. Jom kita perbaiki diri ya. Dan pesan para ulama, bila kita perbaiki diri kita secara 360 darjah, Allah akan ubah semua makhluk di sekitar kita sesuai dengan perubahan kita. Justru mak ayah, para pemimpin, kita ubah diri kita 360. Hati bertambah baik, kepala bertambah positif, paradigma betul, tindak tanduk betul, hubungan betul, budaya hidup betul, maka Allah akan betulkan anak-anak kita ya. Dan jangan lupa bila kita hidupkan sunnah, dan paling penting kita betulkan hati kita, sebab bila hati kita dah betul, semua anggota kita akan jadi cantik dan masalah kita akan selesai satu persatu insya-Allah. Insya-Allah. Amin. Prof. 1 minit Prof. Baik, kita kena jadikan financial education ataupun pendidikan kewangan sebagai pembelajaran sepanjang hayat. Bermaknanya bukan one off saja ini masalah. Dan memberi pendidikan kewangan adalah tanggungjawab semua individu, termasuk kita sebagai ibu bapa, guru, ahli masyarakat, ustazah, motivator macam Datuk dan semua orang. Kita perlu masing-masing memainkan peranan dan juga sinergi. Kemudian yang kedua, saya rasa kita kena cari teachable moments, orang putih kata, untuk didik anak-anak. Mungkin ada kalangan sini guru-guru juga, pelajar kita. Bila saat-saat yang paling cantik? Saya ingat tadi Datuk pun dah share, ustazah dah share, dan yang terakhir sekali adalah, saya setuju Datuk pun cakap, ustazah pun cakap, tapi saya emphasize bahawa kita kena beri pengalaman dan tanggungjawab untuk anak-anak mengurus wang mereka sendiri. Wallahualam. Selamat maju jaya. Terima kasih Prof. Dan akhirnya daripada Ustazah, sebelum saya menutup tirai, pesanan penaja daripada jauh, daripada Mekah Mukarramah, silakan Ustazah. Subhanallah, sebab saya berada di sini pada pagi ini dan sebenarnya bilik saya ni betul-betul saya memang nampak Kaabah direct ni. Memang Kaabah, orang sedang tawaf direct, jadi saya ambil kesempatan untuk baca doa. Boleh ya? Boleh Ustazah. InsyaAllah. Alhamdulillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, kami mohon perlindungan daripadamu daripada rasa sedih dan duka cita. Minal ajzi wal kasal, daripada rasa lemah dan daripada rasa malas. Minal jubni wal bukh, daripada pengecut dan juga bakhil ya Allah. Wa na'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, lindungilah dan selamatkanlah dan selesaikanlah ya Allah apa jua hutang yang kami tanggung ya Allah, dan juga kezaliman dan kekerasan manusia. Ya Allah, ya Razzaq yang maha memberi rizki, ya Wasi yang seluasnya. Ya Allah, ya Fattah yang maha membuka pintu-pintu rizki. Ya Allah, ya Ghani yang maha kaya, Mughni yang maha memberi kekayaan. Berikanlah kepada kami semua ya Allah kekayaan harta, kekayaan jiwa, kekayaan ilmu, kekayaan akhlak yang barakah yang mendekatkan kami kepadamu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami ya Allah untuk melepaskan daripada bebanan hutang ya Allah. Ya Allah, kami mohon ampun kepadamu di atas hutang yang kami buat kerana hawa nafsu kami. Ia merupakan satu dosa kerana membazir ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, bantulah kami ya Allah agar kami mencari rizki yang barakah, yang halal dan tayyibah ya Allah. Kurniakanlah rizki yang seluasnya ya Allah, rizki yang barakah kepada kami semua.
Dan kami mohon kepadamu ya Allah untuk sahabat-sahabat kami di Malaysia dan di seluruh dunia ya Allah. Semoga engkau berikan mereka, kami semua rezeki untuk sampai ke Al-Haramain, Madinah Al-Munawwarah, ziarah Rasulullah, Makkah Al-Mukarramah untuk menunaikan haji dan juga umrah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbil alamin. Terima kasih Ustazah, itu doa yang rasa paling berharga lah tu, depan Mekah terus kita live kat Malaysia. Ya, dengan itu terima kasih banyak-banyak kepada para panelis atas ilmu juga, apa ilmu yang dikongsi hari ini. Macam kita kata sebagai rumusan saya terdapat berbagai cara untuk kita bantu anak-anak kita untuk memahami tentang keuangan, dan perkongsian tadi yang banyak memberi kita orang kata tips-tips untuk kita menggunakannya dan gunakan supaya anak-anak kita mempunyai dapat menguruskan keuangan lebih cekap dan berhemah di masa hadapan. Ya, untuk itu kepada penonton saya mohon maaf ya kalau ada kesalahan dan silap bagi pihak penganjur, tetapi sebenarnya lepas ni ada sesi lagi penting juga, tajuknya perlindungan insurans dan takaful. Ya, tadi kita cerita ini sebahagian daripada orang kata macam mana kita menguruskan kehidupan. Ustazah cakap tadi pasal takaful. Ya, ikuti 2-3 hari kita punya program finale bulan literasi keuangan. Banyak program-program menarik, silalah kalau ada masalah isu bank apa, kita juga ada klinik-klinik, bolehlah melayari website Bulan Literasi Kewangan. Kat sana banyak kita dapat maklumat-maklumat. Dengan itu saya ingin mengundur diri. Saya mohon maaf anda tersilap kata, kadang-kadang teraktif, kadang-kadang terbising, sehingga kita berjumpa lagi di masa hadapan insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tok Abah, terima kasih Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama aku Arif. Inilah kisahku. Hidup ni taklah seindah yang aku sangka. Aku kehilangan ibu bapaku di usia muda. Namun, walaupun aku hilang segalanya, aku tidak boleh lupa. Aku masih mempunyai masa depan. Dari situ aku sedar, walaupun duit bukan segalanya, tapi segalanya memerlukan duit. Tanpa permulaan, aku tidak akan sampai ke mana-mana, kerana perjalanan 1000 batu itu bermula dari satu langkah. Aku harus berubah dan mula menjana pendapatan aku. Aku mengambil upah berbagai jenis kerja kampung. Walaupun hasilnya tidak lumayan, namun aku yakin selagi mana aku mencuba dan terus berusaha, selagi itulah aku akan peroleh apa yang aku jati. Semua kerja keras ini memerlukan ketabahan, dan ketabahan memerlukan keyakinan. Keyakinan pula menentukan kejayaan, dan kejayaan pula akan menentukan kebahagiaan aku. Menyimpan amatlah penting untuk masa depan aku. Kalau aku tidak menjana untuk semua pendapatan aku, macam mana aku nak menyimpan? Jadi, aku harus menjana. Hasil mengambil upah aku jadikan sebagai modal perniagaan atas talian. Alhamdulillah, dengan kerja keras yang berterusan, perniagaan aku berjalan dengan lancar. Di samping itu, aku juga harus bijak menguruskan wang aku. Jadi, aku membuat bajet bulanan supaya kewangan aku tidak tersasar. Selain
Selain itu, segala pendapatan yang aku peroleh, sebahagiannya aku simpan dahulu. Dan selebihnya lagi, aku asingkan mengikut keperluan aku. Tanpa pengurusan wang yang bijak, mencari duit itu seperti mengorek pasir. Manakala menggunakan wang itu seperti mencurah air ke tanah. Segala usaha keras yang aku tabur jadi sia-sia lah kan kalau aku tidak menyimpan dengan bijak. Jadi, kita haruslah bijak menguruskan wang kita. Menyimpan memanglah satu perkara yang bijak, tapi menyimpan di rumah bukanlah satu perkara yang bijak. Bermacam perkara boleh terjadi seperti kecurian, kebakaran. Kalau begitu, simpanlah di bank, kerana menyimpan di bank ni bukan saja selamat, tapi duit kita pun boleh mengembang walaupun sedikit. Dalam kita membeli, ada dua kategori barang di pasaran. Yang pertama adalah keperluan, manakala yang kedua pula adalah kehendak. Keperluan ni adalah kepentingan asas yang kita perlukan untuk teruskan kehidupan. Manakala kehendak pula adalah keinginan membeli barang untuk hidup dengan lebih selesa dan mewah. Tipulah kalau aku cakap aku tak ada kemahuan. Tapi aku kenalah letakkan kemahuan aku tu di bawah tapak kaki aku untuk aku capai cita-cita aku. Aku percaya bila aku sudah stabil dan berjaya nanti, aku pasti dapat memenuhi keinginan aku tanpa risaukan masalah kewangan aku. Sebenarnya, dah lama aku terfikir untuk nak melabur dan melindungi wang aku. Sebab pelaburan ni dapat mengembangkan harta aku dengan lebih cepat. Manakala perlindungan pula dapat melindungi harta aku jika berlaku apa-apa kemalangan. Alhamdulillah, pengurusan wang aku dan segala usaha aku telah membuahkan hasil yang begitu mantap. Apalah kita nak makan esok Itu hari kau punya interview macam mana? Interview aku tak pasti lah. Tak tahu lagi statusnya macam mana. Sampai sekarang lagi belum call. Kejap bang, kejap. Kejap bang. Pintu. Ya bang. Bos. Ramai je bang sekali bang semua dengan kayu apa semua. Kau nak jadi apa? 3 bulan dah tak bayar sewa rumah. Ha? Bang, bagi saya masa. Saya minta maaf bang. Bukan saya nak lambat-lambat nak bayarkan sewa rumah abang ni. Itu bukan masalah aku. Kau selesaikan masalah kau. Yang aku nak duit aku balik. Bos, ambil je lah barang ni bos. Hidup kita ni umpama roda. Ada kala kita berada di atas, ada kalanya kita berada di bawah. Inilah realiti kehidupan yang terpaksa kita hadapi. Bila duit tak ada,
tempat berteduh pun hilang. Aku cuba pertahankan. Tapi hanya ada satu je cara. Dengan membayar segalanya dengan mengumpul duit. Tak ada siapa yang jangka. Semakin kita dewasa, kita boleh membeli segalanya dengan duit apa yang kita mahu. Kalau tak kumpul, segalanya akan hilang.
Bang, kena ambil insurans takaful bang. Kalau apa-apa terjadi nanti, macam mana nak tanggung perbelanjaan budak-budak ni? Insurans takaful. Good morning, ladies and gentlemen. We are about to begin our event for today. For those who are already on Financial Education Network, FEN, Microsite or Liam Facebook, please stay tuned as we will be starting on in a few minutes' time. We have a very special giveaway for you to win right at the end of this session, so continue to stay with us right until the end. Before we begin, allow me to introduce myself. I'm Kevin and I will be your moderator for today. Do stay with us right until the end of this webinar to find out more on why it is important to have financial protection for yourself and your loved ones, the benefits of life insurance protection, and some guides on how to redeem the latest national initiative by the government, Program Voucher Pelindungan Tenang (PTV), for eligible BPR recipients from the household category, and the 20 lucky winners who will answer 3 simple questions correctly will stand a chance to win a 20 ringgit Touch and Go e-wallet credits right at the end of our session. You can also tag your friends in the comment box as many as possible to get them to watch this live session with you. We are indeed privileged to gather here today to share with you a very important topic for all Malaysians, the importance of life insurance protection and Pelindungan Tenang Voucher Program, or Kepentingan Perlindungan Insurans Hayat dan Program Voucher Pelindungan Tenang. Ladies and gentlemen, without further ado, I'd like to invite Liam speaker Encik Muhammad Yusof bin Sulaiman, Senior Trainer of Sun Life Malaysia. Ladies and gentlemen, please help me welcome Encik Muhammad Yusof. Hi Encik Muhammad Yusof, how are you today? Hi, I'm okay, thank you. How are you, Kevin? I'm good. What are you going to share with us today? Yeah, today I'm going to share about the importance of protections for everyone, including yourself. Wow, that's amazing. So for those of you who are watching, stay tuned. Encik Yusof will be sharing with us right now. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon to everyone. My first question, why protections is important? So for those who are listening to me now, can you please help me to type your comment at the chat box? When I ask about takaful or insurance, what is in your mind? Bila kita bercakap tentang perlindungan keuangan, insurance or takaful, apa yang anda faham? Okay, because why? Insurance or takaful, one of the very important financial instruments when it comes to holistic financial planning. Everyone must have protection plan, whether it's insurance or takaful, it depends on your financial needs. So today I'm going to share with you the importance of protections, and also I'm going to share with you about Perlindungan Tenang Voucher Program. So again, like what I asked you just now, if I ask a question, what do you understand about insurance, about takaful, or about protection? What you have in your mind? Type at the chat box. Alright. Okay, ladies and gentlemen, one of the bigger challenge when we discuss about the importance of insurance or takaful is about perceptions.
For your information, when we talk about takaful and insurance within Malaysian, most of Malaysians still got negative perceptions when it comes to insurance or takaful. When approached by financial consultants such as agents or advisors, they tend to say no to insurance or takaful. But when approached by someone to talk about how to make money, tendency people to say yes is very high. That is why when it comes to insurance and takaful penetration rate in our country, it's still not at the level that we want to have. Why? One of the bigger reasons is because of the mindset, because of the perspective of Malaysians toward insurance or towards takaful. Now, let's look at this illustration or scenario. Now, if you look at this box, you might not have interest to know what inside the box. But let's say the box turn to be like this. So your interest to know or your interest to have this box will increase. Now, this scenario is similar to protection plan, similar to the needs of insurance or takaful. People still not understand the importance of financial because they cannot see the benefit of insurance or takaful upfront. That's why if you look at the penetration rate in our country, life insurance and family takaful penetration rate in our country is just around 56.1%. Hanya sekadar 56.1%, and it's still far away from our target penetration rate which is 75%. So ini merupakan kadar penembusan pasaran yang belum memberansangkan because we want to have at least 75%. So again, you need to ask yourself why we need protections, why insurance and takaful is important in our holistic financial planning. So takaful and insurance, again, like what I mentioned at the beginning, is one of the very important financial planning everyone must have. Okay, when we talk about takaful, when we talk about insurance, protection plan is not just for yourself. Bukan sekadar untuk diri kita sendiri, but it is meant for your family. So that if something happen, you can make sure your loved one is protected. Itu merupakan antara kepentingan perlindungan insurans dan takaful. It's not only for yourself, but also for your family. Of course, kematian, kita biasa dengan kematian tidak akan meninggalkan masalah kepada mereka yang telah pergi. Tetapi ingat, kematian mungkin memberikan masalah kepada mereka yang terpaksa meneruskan kehidupan dan ianya akan bertambah teruk sekiranya orang yang meninggal tidak melakukan sebarang perancangan. That's why insurance and takaful play important roles, mempunyai peranan yang sangat besar dalam konteks perancangan keuangan menyeluruh. Ladies and gentlemen, jika anda masih ingat last year, 18 March 2020, tarikh 18 Mac 2020 merupakan hari pertama our country was put under MCO. Kita tak pernah menjangkakan our country, negara kita ni berada di dalam perintah kawalan pergerakan. Kita tak boleh keluar ke mana-mana. We never anticipate this kind of thing will happen. So, when we talk about COVID-19, kesannya bukan sekadar makro but also memberikan kesan yang dekat kepada setiap isi rumah. Okay, let's talk about economic crisis. When economic crisis happen, unemployment, kemudian income reduce, cash flow disrupted dan macam-macam lagi perkara berlaku because of economic crisis. COVID-19 last year. As at June 2020, 800,000 hilang pekerjaan. Those who working dalam sektor pelancongan, sektor perhotelan affected because of COVID-19. So this is the effect of ataupun impak kesan COVID-19 terhadap economic crisis. Now, number 2, when we talk about health crisis, krisis kesihatan, premature death, permanently disabled, hilang upaya kekal menyeluruh ataupun musibah yang berkaitan dengan penyakit kritikal or resurgence.
Okay, this is all about health crisis yang sudah pasti memberi kesan sama ada secara langsung ataupun tak langsung. It's not only for the individu, bukan saja kepada individu, tetapi juga keluarga terdekat akan terkesan. And my question now, what is the worst that could happen? Apa kesan yang paling besar boleh berlaku? Ianya akan menjadi lebih teruk sekiranya economic crisis, krisis ekonomi berlaku secara serentak dengan krisis kesihatan. Ianya akan memberi impak ataupun kesan yang sangat besar kepada diri dan juga keluarga. Now, let's look at this example. Ini antara contoh senario yang berlaku dalam masyarakat kita apabila the breadwinner, pencari pendapatan utama, meninggal dunia. Ya. Mereka yang ditinggalkan terpaksa survive, memikirkan cara untuk meneruskan kehidupan. Ya. Saya masih teringat 10 years ago, saya menyaksikan majlis penyerahan pampasan kepada seorang balu yang baru saja mengalami kematian suami yang meninggal akibat kemalangan jalan raya. Okay. During that moment, bila saat penyerahan cek berkenaan, isteri mengalirkan air mata menangis. Anak kecil berumur 7 tahun yang baru mengenal erti kasih sayang ibu dan ayah diuji dengan kehilangan ayah tercinta. Sudahlah kehilangan tempat bergantung, dihimpit pula dengan kemelut perebutan pusaka. Tak sampai sebulan, suami pergi meninggalkan isteri dan anak-anak. Keluarga sebelah mentua datang menuntut rumah pusaka yang ditinggalkan oleh arwah suami. Bagaikan layang-layang terputus tali, ibarat sudah jatuh ditimpa tangga. Mujurlah dengan adanya pampasan perancangan kewangan yang dibuat oleh suami tercinta. Sekurang-kurangnya isteri dan anak yang baru berusia dalam lingkungan 6-7 tahun boleh meneruskan kehidupan sementara membina semula tapak kehidupan baharu. Ini mungkin merupakan satu cerita dalam masyarakat kita to prove the importance of financial planning and how insurance and takaful can play a vital roles, peranan yang sangat besar. Ladies and gentlemen, now mari kita letakkan diri kita dalam situasi ini. Look at the slide now. Cuba bayangkan anda berada in this ship. Anda berada dalam kapal ini. Now, what is your action if you are in this situation? Bayangkan anda bersama keluarga anda berada dalam kapal ini dan anda dapati kapal ini menunggu masa untuk karam. Again, what is your question? You love your family. You love everyone yang berada di bawah tanggungan anda. So remember, in this situation, your fast action, tindakan pantas anda bukan saja boleh menyelamatkan diri anda, tetapi juga boleh menyelamatkan mereka yang anda sayangi, mereka yang berada di bawah tanggungan anda. Again, your fast action can save your life and also your family. This is to show you, to prove that the importance of financial planning. So, what are the lessons from this scenario? Apa pembelajaran yang saya ingin kongsikan kepada anda? Please prepare your lifeboat. Lifeboat ni ibarat protection, coverage. Prepare your lifeboat and please get it bigger. Dapatkan lifeboat yang besar. Get bigger, stronger lifeboat or coverage to protect not only yourself but your family. If you already have your existing plan, congratulations. But maybe this is the right time for you to evaluate, to see whether your current protection is enough. Not only for yourself, but also for your family. Ladies and gentlemen, again, saya menyuruh kepada anda yang mendengar sesi live pada waktu ini. Please take action. Sign up with any protection plan and protect yourself and protect your family. When we talk about insurance,
when you talk about takaful, I always mention from the beginning, it is a very important financial instrument in holistic financial planning. It could help you to provide income replacement. It also could help you to create immediate asset. And also, it will help you to prepare an emergency fund for yourself and also for your loved one, for your family. And also, insurance and takaful can help you to create liquid asset. If I ask you a question, let's say Ahmad as example. Sekiranya Ahmad meninggal dunia dan meninggalkan harta yang banyak, apakah jenis harta yang paling pantas boleh diterima oleh waris yang ditinggalkan bagi meneruskan kehidupan? When I said paling pantas, how long is the process to claim or to unfrozen asset? Berapa lama proses yang diperlukan untuk mencairkan pusaka? That's why insurance and takaful can be a complementary, boleh menjadi alat pelengkap dalam konteks perancangan perwarisan. Boleh membantu menyediakan harta mudah cair sementara menantikan harta-harta lain dicairkan. Insurance and takaful could be among the fastest asset yang boleh diterima oleh waris yang ditinggalkan. Ladies and gentlemen, apabila berlaku kematian, perbelanjaan berikut sudah tentu akan muncul, dan you need to have a fund to pay those expenses, funeral expenses. Yeah, if your late husband ada kereta, ada rumah, you need to continue to pay those housing installment, car installment, and also you need to have fund to make sure pendidikan anak-anak diteruskan. Banyak cerita berlaku dalam masyarakat kita. Apabila sang ayah meninggal dunia, isteri terpaksa berhijrah pulang ke kampung. Lebih teruk, ada yang terpaksa memberhentikan anak-anak daripada persekolahan kerana tak mampu untuk menanggung persekolahan mereka, dan ada yang terpaksa berharap kepada anak-anak mereka untuk mencari pendapatan bagi meneruskan survival kehidupan. That is why when you talk about insurance and takaful, it's not only for yourself, it's not only for your loved one, but insurance and takaful is for our future generation. Insurans dan takaful boleh memastikan pendidikan anak-anak kita tak terganggu when the breadwinner no more around. Pendidikan mereka boleh diteruskan dengan pampasan yang diterima melalui instrumen insurans ataupun takaful. Ladies and gentlemen, again, let me ask you this question. If you already have your existing financial protection, whether it is an insurance or takaful, ask yourself this question. Do you already have sufficient coverage? How much coverage you have? And is it enough for yourself, for your family, and for your future? Now, let's look at this example. Let's talk about Ali. Ali, 30 years old. Ali berumur 30 tahun. Ya. Married with 2 kids. Sudah berkahwin dengan 2 orang anak. He earn monthly salary 5,000 ringgit a month. A single family breadwinner. So, his wife is full-time housewife. So, Ahmad and his family enjoy comfortable life in the city. So again, remember, Ahmad adalah pencari pendapatan utama kepada keluarganya. Okay. Just imagine if Ali gone, sekiranya berlaku musibah luar jangka yang mungkin menyebabkan hilang upaya kekal menyeluruh, ataupun lebih teruk lagi kalau berlaku kematian. How will Ali's family continue living? Bagaimana isteri dan anak Ali boleh meneruskan kehidupan ketika ketiadaan Ali? Ladies and gentlemen, if something happened to Ali yesterday and today, he is no longer with his family.
what will happen, and who will continue to allocate a fund or to prepare, yang menyediakan, yang boleh tampil membantu keluarga ahli menyediakan perbelanjaan berikut. Because like what I mentioned at the beginning, kematian mungkin tidak meninggalkan masalah kepada yang telah pergi, tetapi kepada mereka yang terpaksa meneruskan kehidupan, mungkin berdepan dengan cabaran sekiranya yang pergi tidak melakukan perancangan, tidak meninggalkan apa-apa buat mereka yang tercinta. Okay? Now, ladies and gentlemen, let's look at Ali again. Ali don't want to burden his family dari sudut keuangan dan juga dari sudut emosi if something happen to him. So because of that, Ali take a very good initiative by participating takaful and or sign up insurance plan, because he know, sebab dia tahu the importance of financial planning. He know and he understand insurance or takaful is very important tools dalam konteks perancangan keuangan menyeluruh. Tambahan pula, dia merupakan breadwinner, isteri tidak bekerja, anak masih kecil. Now, the next question. Ali currently confused or not sure how much coverage he must have or he need to have. The same question I would like to ask to every one of you here. Berapa banyak coverage yang anda perlukan? Bagaimana mengira keperluan perlindungan kewangan buat diri anda dan juga orang-orang yang anda sayangi? Ladies and gentlemen, jawapannya sangat mudah. Okay? You just visit www.mycoverage. You will get all the answer in that website. Now, this website is for you. Provide you all informations you need about protection plan. You can explore the calculator to calculate how much income replacement you need for yourself and for your family. Okay? Jadi, kunjungi laman sesawang ini, anda boleh mendapatkan maklumat untuk dijadikan panduan. Berapakah keperluan perlindungan keuangan yang anda perlukan buat diri dan juga keluarga tercinta? Ladies and gentlemen, now the next I would like to share with you about about perlindungan tenang. Have you heard about perlindungan tenang? Pernah tak anda mendengar tentang perlindungan tenang? Boleh tak typekan dekat ruangan komen di bawah? Any one of you here pernah dengar what is perlindungan tenang? Pernah dengar? Okay. Alright, now let me share with you, ladies and gentlemen. Perlindungan tenang merupakan satu inisiatif by the industry to help, untuk membantu Malaysia to at least have a minimum coverage buat diri dan keluarga tercinta. Okay, it is a simple and affordable protection plan for all Malaysia. Simple and affordable. Let me share with you kriteria ataupun ciri-ciri berkenaan dengan perlindungan tenang yang diperkenalkan oleh industri untuk rakyat Malaysia. Pertama sekali, it is affordable. Dengan premium dan sumbangan yang mampu milik, no more reason for you to say no to insurance or takaful. Dengan harga yang mampu milik, sepatutnya tidak ada alasan lagi untuk anda mengatakan tidak kepada insurans maupun takaful. Number 2, it's very simple. You no need to stressful to choose what are the right plan for you and for your family. Very simple. And the third one, it's very easy for you to participate. Sangat mudah, ya, sangat mudah. You just approach any participating insurer or takaful operator to understand or to ask more and participate this perlindungan tenang. And number 4, when come to claim, perlindungan tenang, ya, merupakan pelan perlindungan yang menyediakan, yang meletakkan salah satu objektif is easy to claim. Okay, so again, perlindungan tenang is for all Malaysian. Yeah,
Ladies and gentlemen, berikut merupakan antara insurer and takaful operator yang terlibat dalam program perlindungan tenang. So, if you have, or if you want to ask, if you want to know more about perlindungan tenang, ini adalah syarikat takaful ataupun insurer, syarikat insurans yang terlibat. Anda boleh rujuk kepada syarikat-syarikat berkenaan. Okay. Now, the next I would like to share with you about perlindungan tenang voucher. Have you heard about perlindungan tenang voucher? This is one of the initiative introduced by the government. Just now, I share with you about perlindungan tenang. Now, this is the initiative by the government. And again, this initiative to help Malaysian to have at least a minimum insurance or takaful. Okay? Sekurang-kurangnya nak membantu masyarakat ataupun rakyat di negara kita memiliki pelan perlindungan insurans ataupun takaful yang paling minimum sebagai permulaan. Okay. Now, this is an initiative by the government to expand the social protection within B40 group. Okay. A voucher of RM50 is allocated to eligible bantuan prihatin rakyat (BPR) recipient to help them purchase perlindungan tenang product from licensed insurers and takaful operators. Just now I show you a list of insurer and takaful operator yang menyediakan perlindungan tenang. So with this voucher, anda boleh menyertai ataupun membeli perlindungan tenang buat diri demi keluarga tercinta. Ladies and gentlemen, now I would like to share with you a video how to redeem voucher and purchase perlindungan tenang products. Okay, so let's enjoy this video. Video ni akan berkongsi kepada anda bagaimana cara untuk redeem dan juga membeli ataupun participate perlindungan tenang produk. So let's enjoy the video. Bagaimana jika sekarang anda mampu memiliki plan insurans dan takaful yang boleh melindungi anda dan keluarga dari segi kewangan apabila kejadian yang tidak diingini seperti kematian, kemalangan atau kerosakan harta benda berlaku? Perlindungan Tenang, satu inisiatif mikroinsurans dan mikrotakaful, dapat menawarkan pelbagai plan insurans dan takaful mampu milik untuk anda. Selain mampu milik, ianya ringkas dan mudah difahami dengan proses tuntutan yang mudah. Memberikan anda ketenangan fikiran bahawa orang tersayang akan menerima sokongan kewangan semasa tempoh pemulihan bagi meneruskan kelangsungan hidup. Selaras dengan usaha kerajaan dalam memperluaskan perlindungan sosial kepada golongan B40. Program Baucer Perlindungan Tenang dilancarkan untuk menawarkan baucer RM50 kepada penerima BPR untuk membeli atau mengambil bahagian dalam mana-mana produk insurans atau takaful perlindungan tenang. Bagaimanakah saya boleh membuat tuntutan baucer perlindungan tenang? Terdapat dua cara untuk menuntut baucer anda. Anda boleh menuntut baucer secara dalam talian atau kunjungi di mana-mana cawangan syarikat insurans atau pengendali takaful atau ejen-ejen dan pengedar perlindungan tenang yang sah. Untuk penuntutan dalam talian, langkah pertama, semak kelayakan anda di myptv.my dengan memasukkan nombor kad pengenalan anda. Sekiranya layak, sistem MyPTV akan menjana satu nombor baucer yang tidak boleh dipindah milik untuk membuat pembelian produk perlindungan tenang. Langkah kedua, sila layari mycoverage.my untuk mengetahui senarai produk-produk perlindungan tenang yang ditawarkan oleh syarikat insurans atau pengendali takaful yang mengambil bahagian. Ingat, teliti dan fahami ciri-ciri dan kriteria kelayakan setiap produk bagi memastikan ianya memenuhi keperluan anda. Langkah ketiga, tekan butang Ketahui lebih lanjut bagi membuat pilihan produk perlindungan tenang. Anda boleh dibawa ke laman web syarikat insurans atau pengendali takaful yang dipilih.
Syarikat insurans atau pengendali takaful yang anda pilih akan memberikan panduan lanjut tentang cara membeli produk dan menebus baucer pelindungan tenang anda. Mudah, bukan? Jika anda memerlukan pertolongan untuk menyemak kelayakan dan menebus baucer pelindungan tenang, kunjungi cawangan syarikat insurans atau pengendali takaful atau ejen-ejen dan pengedar pelindungan tenang yang sah. Sekiranya anda layak, anda boleh terus membeli dan menebus baucer tersebut di kaunter. Dapatkan produk yang mempamerkan logo pelindungan tenang dari laman web syarikat-syarikat insurans atau pengendali-pengendali takaful atau layari mycoverage.my. Lindungi diri anda dengan produk pelindungan tenang sekarang. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web myptv.my dan mycoverage.my. Program Baucer Pelindungan Tenang adalah inisiatif oleh kerajaan dengan kerjasama Persatuan Insurans Hayat Malaysia, Persatuan Takaful Malaysia dan Persatuan Insurans Am Malaysia. Alright, so that is about perlindungan tenang. And again, I would like to emphasize here, sepatutnya tidak ada lagi alasan untuk kita mengatakan tidak kepada perlindungan kewangan. Let's have our protection plan berdasarkan keperluan masing-masing. Now, ladies and gentlemen, let's move to the next topic. I would like to share with you the importance of nomination. Pernah tak dengar berkenaan dengan penamaan? What is nomination? Kalau anda bekerja and you are pencarum KWSP, you might heard about nomination. Kalau anda mempunyai instrumen pelaburan seperti unit amanah, you might heard about nomination. And when we talk about insurance and takaful, anda juga sepatutnya pernah dengar berkaitan dengan penamaan. Now, I would like to share with you the importance of nominations. Now, the first question I would like to ask you, what is nomination? You have your existing insurance or takaful plan. Have you done your nomination? Dah buat penamaan ke belum? Tak pasti? Kenapa tak pasti? You must check. You need to make sure you already nominate someone. Okay? Number 2. When should you make nomination? Bila sepatutnya anda melakukan penamaan? The third question you need to ask. Why is it nomination is important? Kenapa perlu melakukan penamaan? Kalau tak buat penamaan ni, what is the consequences? And the next question, how to make nomination? Macam mana nak buat penamaan ni? And last but not the least, who can you nominate? Let me help you to answer this question. Now, before I answer these questions, let me share with you when a person pass away, apabila berlaku kematian kepada seorang individu, the following are some of the challenges yang mungkin didepani oleh waris yang ditinggalkan. The first one is dispute, perbalahan harta. Number 2, complexity. The third one, time consuming. And the next one is cost. Let's say Ali pass away. Ali meninggal dunia. What does it mean by dispute can happen? Any one of you here confident apabila berlaku kematian, ahli waris tidak akan berebut harta yang ditinggalkan? Raise up your hand. Kalau tak pasti, urut kata. Number 2, in terms of complexity. Apabila Ali meninggal dunia, can you please tell me, di mana isteri Ali boleh merujuk untuk memulakan proses mencairkan pusaka yang ditinggalkan oleh arwah suaminya, iaitu Ali? Di mana? To answer this question, a lot of things we need to check. We need to check how much asset, berapa banyak harta yang ditinggalkan oleh arwah Ali. Apa jenis harta yang ditinggalkan oleh Ali. So it is about complexity. Sudahlah baru diuji kematian suami tercinta. Now, isterinya perlu memikirkan bagaimana nak menguruskan harta yang ditinggalkan, yang kini sudah menjadi istilah
yang sudah diistilahkan sebagai harta beku. Now, the third one in terms of time consuming. How long the process to unfrozen asset? I mentioned just now, Ali just passed away. Ali meninggal dunia, meninggalkan 30,000 saving account, meninggalkan 30,000 cash in his saving account. Bagaimana nak mencairkan duit ni? Bagaimana nak mengeluarkan duit ini? Kalau isterinya berkunjung ke bank, when bank dapat tahu isterinya Ali telah meninggal dunia, definitely the saving account will be frozen. And the process to unfrozen the asset mungkin makan masa. Bukan sebulan, bukan 3 bulan. And in terms of cost, definitely will incur cost. Sudah tentu akan melibatkan kos untuk mencairkan pusaka. And sementara menantikan harta pusaka dicairkan, my question again, apakah harta cair yang paling pantas yang ada buat isteri yang ditinggalkan boleh gunakan bagi meneruskan survival kehidupan? Because when Ali pass away, isterinya need to continue, kena sambung, kena anak-anak kena sambung belajar, kena makan, kalau ada hutang kenderaan, need to continue to pay all debts yang ditinggalkan oleh arwah suaminya. That's why it's very important to have protection plan. Saya dah kupas banyak tadi tentang protection plan. And when you already participate takaful or purchase any insurance, I want all of you to make sure you already done your nominations. Because why? Kalau dah ada insurans, dah ada takaful tapi tak buat penamaan, objektif mungkin tak tercapai, and your has still ada kemungkinan face all these challenges. Ada kemungkinan mereka masih lagi berdepan dengan cabaran-cabaran yang anda lihat di skrin di hadapan anda sekarang. So ladies and gentlemen, secara ringkasnya, the importance of nominations. Nomination is a process for you to nominate someone to receive the proceed from insurance or takaful apabila orang yang dilindungi meninggal dunia. That is nomination. So let's say Ali participate takaful or sign up or purchase insurance, he can choose to nominate his wife or his children. Number 2, why is it nomination is important? Kenapa perlu melakukan penamaan? To make sure the claim process is easy. Untuk memastikan proses melakukan tuntutan mudah. I mentioned just now, when Ali pass away, proses untuk mencairkan pusaka mungkin makan masa. But if Ali got takaful or insurance and with the proper nomination, proses dia akan lebih mudah. Sementara menantikan pusaka tadi dicairkan, proceed from takaful or insurance mungkin boleh menjadi dana survival sementara, untuk meneruskan kehidupan. And the next one, who can I nominate? Who can you nominate? You can nominate anyone, but you need to make sure you nominate someone yang betul-betul bergantung kepada anda. That's why you need to approach any financial consultant or agents to get the right advice on your protection needs. And the next one, when should I make nomination? As fast as you can. When you make a decision to purchase insurance or to sign up any takaful plan, also make sure you complete the nomination serta-merta, supaya objektif anda menyertai plan pelindungan kewangan tercapai at the end of the day. And the next one is how to make nomination. Sangat mudah. If you already have insurance or takaful, you may just refer to your insurance company or takaful operator. Dan berita baiknya pada hari ini, anda boleh melakukan penamaan secara atas talian. Rujuk semula kepada penyedia pelindungan keuangan anda. So, ladies and gentlemen, this is some of the initiative
yang telah dilakukan untuk membantu masyarakat cakna tentang the importance of protection. Ya. We continues to educate the society. Kami akan terus membantu masyarakat untuk faham tentang pentingnya menyertai plan pelindungan takaful bukan sahaja untuk diri tetapi untuk keluarga dan juga masa depan. Okay? So with that, I would like to end my sessions with one pantun. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Pesanan akhir, penutup bicara, segeralah dapatkan perlindungan keuangan buat diri dan keluarga tercinta. Kita jumpa lagi. Over to you, Kelvin. Thank you very much, Encik Yusof. Well, of course, I believe most of you guys here who have been listening with us for the past session is definitely something that is enlightening for everybody. So please make sure you get your insurance because it's not just for yourself. Tiap-tiap kali yang masa kita beli insurance bukan untuk diri kita sendiri kan, untuk keluarga yang tersayang, you know. So make sure you guys get your insurance right now with all the points that he have brought up for you. Alright, so as I've seen, we have some questions from the comment box. Thank you very much once again for those of you who are watching with us live. We have some questions, so if you have any question at all, please just drop in the comment box. We'll be so glad and enlightened to answer your questions. Okay, ada soalan-soalan daripada audience kita. Soalan yang pertama. Okay, so Encik Yusof, we have the first question. I am young and healthy. Do I still need life insurance? Okay. Oh, wow. A very good question. Very bold, very bold kind of question. Yes. Now, when you talk about the needs for insurance or takaful, again, let me just share with you. Different life stages might need for different financial protection plan. Setiap peringkat umur yang berbeza mungkin memerlukan plan pelindungan keuangan yang berbeza-beza. Okay? Tak kiralah anda just finish your study, baru graduate, baru berkahwin, belum ada anak, ataupun you are going going for your retirement. There is still a need for you to sign up with insurance or takaful plan. Just approach your takaful advisor or insurance agent to get the right advice and to get the right financial protection plan for you and for your family. Okay, so that doesn't mean that you are young and healthy. Insurance is not just for those if you think for old and for the weak. And one more thing, Kelvin. Yes. When you sign up insurance or takaful during your young age, you will enjoy more benefit. So you're young, that's why you must get the insurance so that you get more benefits, right? Exactly. So I hope that answer your question. Soalan yang pertama yang I am young and healthy, do I still need life insurance? Yes, because the younger you get, the better it is, right? Okay. So ada juga soalan-soalan yang, okay, the next question that we have. Thank you very much for commenting. For those of you who still have questions, please drop in the comment box. I'm currently covered by my employer. Do I still need life insurance? Okay. That is a very good question, and also that is a common question by our Malaysians. Now, it's good for you currently enjoy a benefit or protection provided by your company, but it is on temporary basis. As long as you're working with the company, you will enjoy those benefits. But if you're no longer working with the company, manfaat pun dah tak ada. So instead of depends on your company to plan for your protection, why don't you take extra initiative, plan for yourself, for your family, and for your future. You control your protection plan. So you don't just rely on your company, but rely on yourself, right? Yes. Okay, that's cool. Thank you very much. That was the second questions. Ada juga soalan. But there's a few questions. So thank you very much for all the questions coming out in the comment box. I've seen so many questions. So thank you very much for commenting. We're going to take another 2 more questions. Okay, I'm eligible BPR recipient, household category. How do I redeem my perlindungan tenang voucher and what product suits me? Wow, okay. About the perlindungan tenang product and also the voucher that what I explained just now. There are 2 methods that you can use to use the voucher. Now the first one you can just purchase or sign up via online. You just go to my coverage, www.mycoverage, and then there will be a guide to guide you
how to redeem the voucher of pelindungan tenang. Okay. Okay. And the method number two, you can just go directly to the insurer or takaful operator who participate in this pelindungan tenang scheme. Just go directly to them, go over the counter, and you can ask them directly. Oh. As simple as that. I see. Okay, and I think got another question. What are the product suit? Yes. Okay. Also very simple. You can just approach those insurer or takaful operator. I believe they will guide you to choose what are the right plan for you. Okay, so it's not that difficult, bukan susah sangat. Just go over the counter, ask, and it's supposed to be very simple for you guys. So don't worry about it. Go to the counter, ask direct, kan? Just direct je, okay? Alright, so thank you very much. That was the third question that we have. We're going to take one more question. As I can see, there's quite a number of questions coming in. Thank you very much for dropping in all your comments. Don't worry. For those of you who have your questions, please comment in the comment box. Alright, we're going to take one more questions, and if you have any more questions, don't worry, we'll reply you. We'll try our best to reply you in the comment box as well, okay? Okay, question number 4. What happened if I do not nominate anyone on my policy? Okay, so macam tadi Encik Yusof cakap, if you do not nominate, there will be some arguments, there's going to be some discussion. So yes, Encik Yusof, what happens if you do not have a nominee on your policy? Okay, my first response, when you already purchase insurance or participate with any takaful plan, is good. Congratulations, because you already make the right decisions for yourself and for your family. But if you not complete the nomination, it's like that you give anda memberikan harapan palsu. Oh, macam separuh jalan je kan? Because we worry that without nomination, the process to claim the proceed will take will take long time, and akan ada banyak proses yang mungkin perlu dilalui. Sedangkan our objective, our intentions to purchase insurance or participate takaful is to provide immediate fund if something happen to yourself. I see. I hope answer the questions. Yep. I believe that would be the main point. The reason why you put the nominee in is so that you can get direct funds, right, into those who need it. So thank you very much for those of you who actually commented with us. So for those of you who are actually still have lots of questions, I know you still have lots of questions, but don't worry, we're going to have all this stuff coming up. So thank you very much for those of you who have commented. Alright, so thank you very much for answering all the questions, Cik Yusof. So for those of you who have more questions, please do not hesitate to send in your questions via email at ptv@liam.org.my, and we will reply your questions via email as soon as possible. Well, now, ladies and gentlemen, we have come to the highlight of our webinar. I'm sure you have learned a lot from the session just now, and we want to reward you with some giveaway. Just answer 3 simple questions, 3 soalan yang mudah saja on screen, and submit your answers with your detail like your name and your IC number to ptv@liam.org.my. Okay, ready? Email saja kat ptv@liam.org.my. Here we go. Soalan yang pertama. Jang. What are the criteria of pelindungan tenang products? Okay, very simple. Email to ptv@liam.org.my. Okay, soalan yang pertama, namakan kriteria untuk pelindungan tenang products. Okay, email ke ptv@liam.org.my. Senang saja. Okay, yang nak tolong-tolong sikit, yang nak komen kat comment box pun boleh juga. Okay, just komen sajalah nak bagi jawapan. Okay, itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua, name one pelindungan tenang product that is currently being offered under the PTV program and what are the coverage benefits. Okay, ini adalah soalan yang kedua. Namakan salah satu pelindungan tenang produk dan apakah faedah-faedah coverage tersebut. Okay, soalan yang kedua. Pastikan anda email, okay, yang nak tolong komen-komen boleh. Pastikan anda email ke ptv@liam.org.my. Alright. Ready for question number 3. Soalan yang ketiga. What is the name of the website that has information on the PT products? Okay, very simple. Namakan website yang ada informasi tersebut. Soalan yang ketiga. Pastikan anda email jawapan ke ptv@liam.org.my. Alright, closing date for submission is 10 PM here tonight.
29 October. And there are 25 lucky winners. We just added 5 with the correct answers will be picked based on the following selection format. Let's say, for example, we receive 100 correct entries. The 100 entries will be divided by 25. So there will be 4. So the 4th person, the 4th, the 8th, the 12th, and the 16th, and so on will win until we reach 25 winners. So that's how it's going to select the winners, okay? So ladies and gentlemen, do try your luck to answer the 3 simple questions. Soalan yang begitu mudah saja, semua kat website, okay? Who knows, you could be one of the 25 lucky winners to collect the 20 ringgit Touch and Go e-wallet credit each. Winners will also be announced on Liam Facebook at Life Insurance Association of Malaysia on Saturday, 30th of October. So remember to check it out. So thank you very much, ladies and gentlemen, for watching. Stay safe and take care. Remember, life is precious and life insurance bukan extra. Indeed, it is a necessity. So protect yourself, your loved ones today. Thank you very much. We have Encik Yusof here with us. Thank you so much for joining us. So ladies and gentlemen, thank you so much for watching us live. Take care. Stay safe. Goodbye.
Oktober.